kehidupan seharian kami. Ya Allah, Ya Hakim, jadikanlah ilmu dan teknologi ini sebagai alat untuk kebaikan, untuk membantu masyarakat dan untuk mendekatkan kami kepadamu. Lindungilah kami daripada salah guna ilmu dan bimbinglah kami agar sentiasa beretika dan bertanggungjawab. Ya Allah, jadikanlah majlis ini sebagai amal jariah yang berpanjangan yang mendekatkan kami kepadamu serta memberi manfaat kepada generasi akan datang. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Terima kasih Encik Muhammad Idris dengan pimpinan baca doa sebentar tadi. Dengan ini, majlis mempersilakan Encik Muhammad Zahid untuk memberikan kata-kata haluan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam PPM di hati, salam Malaysia Badani. Alhamdulillah, syukur kehadrat ilahi kerana dengan limpah kurnianya bersama-sama kita dapat pagi ini bersama-sama di dalam Dewan Sekapu Sirih untuk sama-sama mengikuti ceramah berkaitan ICT lah. Dan selain itu juga mungkin sahabat-sahabat mungkin tak aware yang kita juga pancarkan ceramah kita ni secara live juga melalui YouTube untuk tontonan juga oleh sahabat-sahabat kita yang daripada HPU yang lain lah. So saya tak pasti berapa orang yang dah join sekarang, tapi kita dah start live Belakang dah start live Dah okey. So kenapa kita pilih tema berkaitan dengan AI ni? Sebab kita JTM ni, kalau dahulunya saya ingat 10 tahun lepas kita buat penganjuran Minggu ICT ni setiap tahun. Tapi sejak mungkin 10 tahun ataupun 9 tahun kebelakangan ni kita tak sempat nak anjurkan Minggu ICT sebab kita seperti you all sedia maklum lah, JTM ni kena develop so many things sampai kita pun tak sempat nak buat Minggu ICT ni. So alhamdulillah bila Prof pengarah yang Prof Nazirah ni sebelum dia habis term sebagai pengarah dia minta untuk JTM anjurkan jugalah, dan alhamdulillah lah pada minggu ni terutamanya minggu-minggu terakhir beliau sebagai pengarah kami diberi kemudahan untuk kita menganjurkan Minggu ICT ni lah. So tema AI sebab saya rasa dah lama sangat kita menggunakan information system. Dan saya rasa dah memang kita dah perlu melangkah ke arah AI lah. Kalau tak, kita akan ketinggalan jauh. Jadi sesi perkongsian pada pagi ini kita nak ceritakan secara umum lah penggunaan teknologi AI. Mungkin ada yang dah tahu, mungkin tak tahu. Dan saya harap kalau yang tahu pun gunakan peluang ni untuk tambahkan lagi pengetahuan lah. Okay? Sebab AI ni adalah way forward untuk negara dan juga untuk PPM lah. Sebab kalau kita pakai information system sampai bila-bila pun saya rasa kita akan ketinggalan juga walaupun kita pakai sistem sebab the way forward adalah AI. AI ni dia akan membantu kita lebih mudahkan urusan kerja harian kita lah. Dan terutama Perdana Menteri sendirilah dalam kerangka kerajaan Madani pun beliau menekankan untuk memperkasakan rakyat Malaysia ni dengan teknologi AI. Dan melalui bajet 2026 lah, siapa dengar yang baru-baru ni, mana PM sangat serius untuk menjadikan Malaysia sebagai negara AI by 2030 lah. Dengan suntikan bajet contoh untuk tahun 2025 ni sebanyak 50 juta telah dikeluarkan lah kepada Kementerian Pengajian Tinggi, terutama pada universiti-universiti yang terkemuka lah macam UTM, UKM, UM untuk mempelopori research dalam orang kata bidang masing-masing lah. Dan UM seperti kita sudah maklum, kita punya kekuatan adalah untuk healthcare lah ataupun perubatan. So kita didapat dana untuk orang kata melakukan research dalam bidang AI ni lah. Dan perkara ni sedang berlaku sekarang dan insyaAllah kesannya kita akan nampak kemudian nantilah. Okay. Selain daripada itu juga kerajaan pun menubuhkan National AI Office lah, NAIO ni pun untuk tahun 2006 mereka menerima 20 juta lah untuk mempelopori lagi penggunaan AI, menyediakan infrastruktur dan sebagainya lah. Dan pada hari ini juga saya susun lah semua penceramah tu bermula dengan Prof Ong, sebab patutnya Prof Ong lewat sikit, tapi Prof Ong ada nak kena attend court case dekat Taiping. So beliau akan bagi penerangan dulu berkenaan dengan apakah
fungsi digital health unit ni yang kita tubuhkan untuk fokus ataupun memberi tumpuan banyaklah penggunaan AI. Mana-mana siapa-siapa doktor ke siapa nak gunakan AI atau nak implement gunakan AI di PPUM ni dalam bidang perubatan, kena melalui office dia dulu, kena tengok dari segi tata kelola dan sebagainya untuk memastikan penggunaan tu selamat dan juga orang kata apa, memberikan impact kepada PPUM lah. Seterusnya kita akan tengok Dr. Aznul. Dr. Aznul expert AI daripada Fakulti Sains Komputer Universiti Malaya. So beliau akan berkongsi dengan teknologi AI. Saya pun tak pasti teknologi AI. Dulu masa 25 tahun lepas saya belajar kat universiti, masa tu saya tak nampak lagi apa sebenarnya AI yang masa dahulu lah. Dan masa sekarang ni AI ni dia makin berkembang dan future kita ada quantum AI yang mana AI yang kita pun dah tak boleh faham macam mana cara boleh berfikir. Sekarang ni dia dah fikir macam cara kita berfikir. So future AI mungkin dia akan melangkaui atau melepasi apa yang cara kita berfikir. Itu mungkin Dr. Prof Azrul akan kongsikan kita, dan kita jemput Prof Hadina untuk berkongsikan berkenaan dengan AI, teknologi yang telah ada di dalam bidang perubatan dan bermakna potensi digunakan oleh PPUM lah. Dan terakhir saya rasa untuk sesi pagi ni kita ada Prof Aini yang akan ceritakan banyak berkenaan dengan etika-etika dalam penggunaan AI lah. So banyak risiko lah kalau kita gunakan AI ni, sebab AI ni pada saya adalah tools. Kalau tools kita guna secara tak betul atau salah, dia akan menyebabkan orang kata apa, kemusnahan ataupun kerosakan. Itulah. Okay. So saya harap semua stay. Petang pun kita ada sesi yang menarik lagi. So dan saya sendiri pun tak sabarlah untuk mendengar perkongsian daripada penceramah-penceramah kita pada hari inilah. So saya mengalu-ngalukan semua untuk bertanya selepas bila sesi presentation, tolong tanya dan minta penuhkan kat depan ni. Rugi ni grandstand ni, tiket mahal. Dan siapa yang bertanya ada cenderamata tak? Ada. Siapa yang bertanya akan dapat cenderamata. Tapi limit lah, jangan asyik dia je bertanya kan. Okay. So untuk itu saya mengucapkan orang kata apa, semoga kita enjoy pada hari ini untuk mendengar sesi ini, dan semoga perkongsian ini dapat di-sharekan jugalah dengan sahabat-sahabat yang tak dapat join, dan juga mungkin boleh bagi tahu jugalah kita ada rakaman link dalam YouTube lah. Betul itu saya selamat mendengar ceramah lah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Encik Muhammad Zahir, Pengurus Kanan Jabatan Teknologi Maklumat PPUM. Okey, hadirin sekalian, tanpa melengahkan masa, kita meneruskan majlis ini dengan ceramah yang pertama yang bertajuk AI in PPUM yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Profesor Dr. Ong Teng Aik dari Pusat Perubatan Universiti Malaya. Dipersilakan Prof. Okay. Alright. Terima kasih. Saya Profesor Ong. Saya pakai banyak topi lah, kan. Hari ini sebagai Ketua Digital Health Unit untuk PPUM. Selain itu, kerja harian sebagai pakar bedah urologi lah. So surgery untuk buah pinggang, bladder, prostate, semua tu lah. Satu lagi topi saya pakai, saya rasa penting lah. Itu untuk UM Health. Untuk UM Health itu kita jaga PPUM, Hospital 2, PPUM, UMSC, Private Wing, dan 3 fakulti. Fakulti Perubatan, Fakulti Farmasi dengan Fakulti Dentistry lah, pergigian.
Mungkin masa depan mungkin ada fakulti nombor 4 tu, fakulti kejururawatan. Nanti lagi jadi besar lah. Saya rasa untuk AI ni, dia guna pakai untuk semua entiti tu. Fakulti semua yang 3-4 fakulti, untuk 2 hospital tu semua boleh dipakai. And then, okay, so tak ada disclosure. Just today bagi intro lah. Nanti pakar-pakar macam Cik Zahir, Prof Asno. Prof Asno kawan baik tu. Dia dari fakulti Sains Komputer. Okay. So intro, intro, semua orang pakai ChatGPT kan. Siapa ada pakai ChatGPT? Angkat tangan boleh? Jujur dia kena pakai kan. Kita cakap pakai lah. I think more than half kan pakai. Kalau yang belum pakai, tanya kawan yang angkat tangan tu. Minta dia tunjuk lah. I nampak ramai staff pakai. Pakai tu boleh pakai kan. Tapi untuk kerja-kerja yang berkenaan lah kan. Okay. Bila dia start? 3 tahun lepas, 3 tahun lepas dah, November lah, sekarang ni dah bulan 10 kan. So kalau sampai bulan depan dah 3 tahun lah, lepas tu semua orang pakai kan. Ini yang buat ni yang famous lah. Itu founder dia kan, Sam Altman kan. Still relevant lah kan. Okay. And then chip semua dia pakai mostly lah from Nvidia kan. Asno kan, from Nvidia. Asno banyak Nvidia tu kan, dia punya chip kan. Mahal-mahal tu. Itu yang buat apa tu? Ini GPU, pakai banyak GPU tu. For graphic processing unit, kebanyakan dibuat di Nvidia di Amerika. But of course chip dia buat dekat Taiwan lah. Itu yang Presiden Donald Trump nak pindah kilang dia balik kepada USA. Ini yang buat orang ni famous lah. Ni bos dia. Jensen Huang. So kita kenal lah. Ini orang yang one of the richest people. Dia control all that thing. Dia orang Amerika lah. So sekarang banyak tu lah, Open AI untuk ChatGPT, ada Cloud, ada Gemini kan, ada Copilot, ini from China, DeepSeek, ada, and many other kan, and then Perplexity, contoh lah. Dia banyak-banyak jenis, so kita boleh belajar lah apa cara yang paling best sekali lah. Untuk saya, Open AI, ChatGPT saya pakai, tapi sometimes dia tak betul sangat lah, ada informasi yang tak betul. So untuk scientific ni kalau you ahli akademik ke apa nak cari fakta, saya selalu pergi Perplexity. Perplexity dia more fact based lah. Okay, so AI healthcare is something very important. Nanti I mean now in the future semakin akan dibangkitkan lah. Untuk apa tu bila kita dengar bajet PMX, dia untuk AI untuk healthcare, tugas itu diberi kepada UM. Jadi kita semua warga UM kita kena faham lah. Kita kena majukan AI dalam healthcare. Itu tugas yang diberi oleh PMX. So kita haraplah kita boleh meningkatkan safety, efficacy, quality untuk pesakit kita semua. Alright. So artificial intelligence betul dia kita cuba buat kerja kita tapi dengan harap-harap dengan lebih berkesan lah. Okay, impact dia ada. Nanti Prof Asno, Prof Adina akan terangkan lagi lah. Automatic diagnosis, bantu kita dalam diagnosis, predictive model, tengok pesakit apa yang kita kena titik beratkan, pesakit mana kita boleh bagi balik rumah dengan cepat, semua tu kan. And then streamline hospital operation, scheduling, optimize resource, admins workload boleh kurang. Macam sister-sister semua kan, buat jadual headache kan. Mana komplain ni nak cuti tu dah nak tu lah kan. Kalau tak dapat nanti komplain. Happen. Staff pun kan, siapa ongkos, siapa tak ongkos, tu headache juga kan. Ini tiba-tiba cuti sakit. Ini tiba-tiba ada pergi overseas travel semua tu. All these things contohlah. Kita boleh minta AI bantu supaya kita boleh melincingkan all this operation matter. Memang ada jabatan yang pakai, memang ada. Okay, and then others thing kita harap-harap dia bantulah kita dapat diagnosis cepat, kurangkan kesilapan and better experience untuk pesakit kita kan. Dia pesakit tanya, PPM pakai AI ke tak?
Nanti sure dia tanya. I think already tanya tau. Maybe dia tanya. Hospital lain bila dia orang melawat kita kan. Especially overseas macam hospital di China ke apa datang kan. Bila mesyuarat orang minum-minum teh tu, dia tanya, apa ke aplikasi kita pakai AI? Mesti dia tanya. Jadi kita fikirkan. Okey. Ni sampai soalan tu. Are there any AI application? Sekarang kita PPUM is very fortunate. Kita ada team by Cik Zahir, Puan Hana and all the team yang created a very good electronic medical record and health information system. I think ini one of the best lah, yang homegrown. That we should be proud of. Kita kena bantu Cik Zahir and the team supaya kita boleh meningkatkan performance of kita punya AMR and HIS. Tapi sekarang, adakah kita pakai AI dalam EMR kita? Okey, itu nanti jawapan nanti minta Cik Zahir terangkan. Kita fikirkan, adakah tak? Adakah tak? Tapi kita kena careful bila nak kan. Sebenarnya EMR tu kita jaga sekarang lah, jaga keselamatan pesakit, rekod semua tu kan. Kita tak boleh simply masukkan AI kan. Nanti ada problem ke apa kan. So kita kena buat tu secara yang teratur dan selamat. Tapi projek-projek lain adalah yang tak directly kacau EMR kita kan. Contoh ada virtual patient dengan Prof Anan, Prof Liu Kong, dia macam buat AI punya pesakit tau. So the student boleh macam kelak pesakit tu lah yang AI. So meningkatkan kebolehan mereka. Ada under Cik Zahir dengan Puan Hana, data safe haven dengan Prof Azura Mansur, TPKS. Data safe haven, contoh you nak buat AI, nak test AI sistem dalam pesakit. Kata I nak test AI sistem dalam 1000 pesakit diabetes. Takkan kita bawa AI tu masuk terus dalam EMR hari ni. Tak boleh. Nanti sistem tu kena korup ke apa kan. Jadi kita buat data safe haven, kita keluarkan data pesakit kita, anonymize kan. Nama-nama tutup, tukar kod tu kan, masuk dalam data safe haven. So semua penyelidik yang nak buat research kan, berkenaan dengan AI, testing 1000 pesakit diabetik, dia bolehlah buat dekat data safe haven. Itulah tengah work in progress lah. Zahir involved and a few other dia involved. Itu dapat also part of the budget PMX dari budget tahun lepas. Kalau kita berjaya, kita dia masuk tahun ni, ya betul-betul dia announce tahun lepas, tapi budget tahun ni lah kena habiskan budget bulan 12. 2 months from now. Okay. So kita kena produce result. Penting untuk semua boleh kerjasama dengan IT department supaya apa-apa yang buat kita jayakan. Bila kita dah berjaya, nanti bajet tambah. Lagi berjaya, lagi bajet tambah. Takkan kita orang bajet bagi tak jalan. Mana dapat bajet nombor 2 kan? So that's important. And other healthcare research project lah. Yang healthcare related nanti Prof Adina akan terangkan. She got also a few other thing kan. Contohlah borang future kita dah synchronize semua. Pasal digital health unit baru macam 3 bulan kan. Surat lantikan macam 3 months ago kan saya dapat surat lantikan tu kan. Lepas tu okey, contohlah future mungkin kita buat registry supaya semua AI research kita jadi teratur lah kan. Okey, tapi penting rasa akan risk dia akan kita tekankan. Prof Asno, Prof Adina akan tekankan. AI bukan sempurna. Kita kena tahu. Important kalau apa you learn from this 10-15 minit yang saya cakap tu, dia ada bias, dia ada risk dia tau. Dia bias, dia buat error semua tu. So kita kena berjaga-jaga. Contoh bila 2022 kan, yang AI tu baru launch kan, I tanya ChatGPT, siapa Dr. Ong Teng Ek? Spell nama saya. Apa jawapan dia? Dr. Ong Teng Ek adalah Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Mana saya Timbalan Perdana Menteri Malaysia? Okey, sampai half a year after that pun dia bagi jawapan macam tu. Sekarang tak lah, sekarang dah pandai dah. Itu doktor dekat PPUM sekarang. Okey, Hana ada. Okey. And then other trap dia ada, hallucination kena tahu. Yang cakap tadilah contoh yang kita bagi tadilah. Okey.
And then dia boleh tipu, jadi kita kena jaga. Tak semesti semuanya cakap dia betul. Dia boleh, sometimes dia minta dia shut down, dia boleh review. Contoh ini berita, ya. And then ada risk dia lah. Kalau kita terlampau bergantung kepada AI tu, nanti kita mungkin lost kita punya judgement, critical judgement. Jadi kita kena pandai, ya. Jadi kita kena lebih pandai dari AI tu, kan. Okay, so bias dalam algorithm, ya, bias of data, contohlah ada pitfall dia, ya, banyak pitfall lah. Pitfall ada yang human, manusia punya bias, manusia punya banyaklah bias manusia dari data collection, preparation, modeling and all that, kan. Ada machine punya bias, jadi kita kena faham lah, dia tak semesti sempurna. Jadi tugas kita cubalah buat seberapa sempurna yang boleh. Itu usaha semua kita. Okey, ada data privacy kena jaga, kan. Data handling sensitive patient data. Jadi legal team semua kena masuk, framework kena ada, kan. All this work in progress, ya. Okey, and then ada sometimes dia lack transparency lah. Macam mana dia dapat keputusan macam tu, kita pun tak tahu, kan. Sometimes. And then ethical legal concern, kita kena faham tu, kan. So semua ni lah yang ada potential ethical principle. And then contoh kalau kita dia training data, kita bagi data dia training, lepas tu dia bantu kita lah. Kalau kita bagi data yang tak betul, contoh ni X-ray lah, satu contoh, dia label. Kalau label tak salah, kita ajar dia yang ajaran sesat tu, dia bagi jawapan yang sesat lah. So kita kena faham apa kita train. So labeling, all that penting, contoh. Also diagnosis, sometimes software kata boleh diagnosis skin cancer, padahal data dia orang putih, kan. Kalau orang warna kulit lain, dia tak semesti dapat keputusan yang sama. Jadi kalau AI tu dibangunkan di Amerika, orang putih Amerika, mungkin tak boleh guna pakai untuk rakyat Malaysia. Jadi itu tugas kita lah, bekerja bersama dengan semua orang untuk develop AI untuk masyarakat Malaysia. Tugas kita semualah, kan. So strategi lah, ada strategi je kita evaluate, bias mitigation, data governance, all this in development. Kalau di kita health unit, jabatan IT minta bantu, semua kita boleh bantu, kan. Okay, continuous education, macam contoh ni lah, kita datang education, kan. Kita dapat maklumat baru. Okay. Human in the loop lah, selalu kita kena pantau. Jadi kita tak akan hilang tugas kita, tak akan dipecat pasal ada AI tu, kan. Okey, contoh ini dibangunkan AI for healthcare lah. Ini contoh dia, satu modul lah dalam Future Learn, yang dibangunkan oleh Fakulti Perbuatan dengan FSKTM. So ini kalau you boleh carilah AI for healthcare, you cari Future Learn, dia boleh modul untuk staff kita free lah. Boleh masuk, contohlah untuk pengenalan, introduction, kan. So AI future for us, hospital kita ada digital health unit, kita akan cuba bangunkan, and dengan Cik Zahir, kita harap ada AI healthcare strike force lah. Kita kena satu tim yang pandai buat AI tu. Penting, kita ada strike force tu. Bukan semua pakar. Saya bukan pakar pun. Mengapa saya cakap macam tu? Saya cakap macam saya faham. Actually nombor satu, kita kena berminat, kan. Nombor dua, saya ada dua anak lelaki, kan. Anak dua-dua pun buat AI punya, dua-dua anak saya. Apa-apa tak faham saya tanya dia orang lah. Satu yang muda tu anak murid Prof Asno lah. Dia graduan dari FSKTM. Tapi dia ajar bagus sampai anak keluar terus dapat kerja. Tu very good. Kalau pandai AI tu, dah cakap anak-anak semua lah, kalau dapat AI tu terus dapat kerja. Sekarang dia kerja dekat Silicon Valley, dekat San Francisco. Dapat kerja macam tu, kan. Okey, governance semua kita kena buat. Ada tugas diberi pengarah, kita kena ada AI registry, research and application punya guideline and governance lah. Kita kena buat tu. Mungkin untuk the next 1 or 2 year, kan. Okey, Dr. Syafiq ada, kan. Dengan Dr. Tik dari Australia, yang akan bantu kita juga. And then kita kena start yang boleh apply punya. Cannot simply buat, saya rasa lah at the beginning lah. Something that boleh affect kita punya, boleh guna pakai dalam kerja harian.
Contoh untuk saya, contohlah pendapat saya, data safe haven. Yang Puan Hana, Cik Zahir bangunkan nanti, yang boleh buat research, saya rasa tu boleh bangunkan. Nombor 2, saya rasa yang boleh itu ambient clinical intelligence. Ramai pakai dah sekarang ni. Contoh je kita cakap dengan pesakit kan, doktor pesakit cakap, dia sudah boleh tangkap kita punya conversation. Lepas tu dia akan buat summary. Okay, you cakap apa dengan pesakit, pesakit jawab apa, dia buat summary yang kita boleh masuk dalam rekod tu. Nah, sudah ada software untuk dah jalan banyak negara dah, luar negara, Singapura, Hong Kong, US, dengan Malaysia pun ada. Pasal Malaysia kita cakap bahasa rojak kan. Sometimes macam saya cakap, sometimes saya cakap English, sampai saya cakap bahasa Malaysia. And then some patient cakap Chinese. Orang cakap Chinese pun cakap yang different punya. So kita kena ada software yang boleh tangkap percakapan bahasa tempatan Malaysia punya. Ada private company sudah bangunkan itu. Sudah ada dekat Malaysia. Saya rasa ini mungkin kita boleh guna pakai supaya kita boleh meningkatkan dokumentasi kita untuk pesakit. And then kita kena collaborate lah dengan semua pihak yang berkenaan kan, including private entity. Pasal private tu dia kuat dekat AI, ada kan, kita kena macam tu. So finally ini contohlah kerjasama kita dengan Fakulti Sains Komputer. Saya ada sana, Adina ada right hand side, Asno pun ada. Kita sekali lah bangunkan modul untuk AI for healthcare. Belakang Adina tu, Adina on the right hand side, belakang Adina Prof Norisma, the current dekan FSKTM, also a good friend of us lah. So with that, saya harap this whole day lah kita dapat meningkatkan all the information and our knowledge lah. Alright, okay, thanks a lot. Thanks. Terima kasih di atas perkongsian daripada Prof Ong. Hadirin sekalian, ada nak tanya apa-apa soalan tak pada Prof Ong? Dipersilakan. Kalau ada open for question. Dapat hadiah kalau tanya. Tak apa. Nanti tunggu lecture panjang lah, dia tanya soalan panjang, hadiah dia besar sikit. Tapi ada kenal kan, ada cadangan ke apa ke, boleh email lah kan, atau cakap dengan saya kan. And Cik Zahir, Hana ada kan, Adina, Dr. Syafiq, ada tetamu jemputan lah, Dr. Tik kan. Dr. Tik faham apa cakap kita kan, dia bahasa dia pandai dah ni. You're very good already, right? You can understand my conversation. You got AI in your phone, right? Yeah. Okay, nampaknya direct kita translation. ada soalan. Dia boleh direct translation. Ada soalan tu ada. Apa tak? Sorry, tak tangkap soalan yang. Boleh tanya dekat. Ada mic ke tu? Ada mic, Boleh pakai mic. Ada ni hadiah AI tu. Okay, AI ni baru untuk macam staff macam kami, untuk profesional tu mungkin okey lah. Tapi satu masa dia akan control tak untuk orang-orang biasa? Ya. Soalan dia, adakah nanti AI control kita? Kita tak tahu. Kita tahu. Jawapan yang betul lah saya rasa lah. Jawapan untuk sekarang, adakah AI nanti control kita buat apa? Kita tak tahu. Mungkin kalau AI begitu bagus, sampai satu kita ikut jalan dia, dah pergi kiri, dia pergi kanan, kita pergi kanan. Mungkinkah tu? Mungkin. Kalau kita terlampau bergantung kepada AI. Jadi penting dia kena ada human input. Jadi kita kena one step ahead. Kalau kita boleh one step ahead kan, manusia semua boleh one step ahead. Kalau kita buat kerja, kita buat jabatan mana? Radiologi. Kalau radiologi, contohlah, kalau baca X-ray ke apa kan. Kalau kita lagi pandai dari AI, kita tak akan ditipu kan. Jadi hospital yang pakai AI tu, dia actually tak dikontrol oleh AI. AI ada banyak baca X-ray contoh dia, dia dah baca, tapi manusia akan verify. Kalau kita ikut jalan tu, kita one step ahead. Kita tak akan
dikontrol lah oleh AI. Kita harap that day will be like that. Unless kita biar dia buat apa, dia cakap apa, kita percaya je. Dia cakap saya timbalan Perdana Menteri, saya percaya je. Kalau tu salah lah. Kita kena faham, saya bukan timbalan Perdana Menteri kan. So that is a good question. Untuk kita fikirkan, jangan dikontrolkan. Kita kena pandai. Takkan dia cakap ni berita palsu kan, kita percaya ya betul kan. Alright, thanks. Radiologi banyak pakai AI tu. Alright. Okay, and then saya akan nanti minta diri nak pergi hospital typing. Pasal ada kos mahkamah, case mahkamah lah, expert witness, lalu orang accident langgar kereta kan. Biasa di other side tak nak bayar, kita kena pergi mahkamah terangkan memang pasal sakit ni, pasal langgar kereta, dia kena bayar lah, something like that. Mungkin satu hari kalau AI boleh jawab, saya tak payah pergi typing, dia duduk sini aja kan. Siapa mungkin lah. Jadi sementara manusia lagi pandai dari AI lah, so saya kena pergi typing. Sementara kan. Alright. Okay, dengan ini majlis menjemput Encik Muhammad Zahir bin Ahmad, Kurus Kanan Jabatan Teknologi Maklumat, untuk menyampaikan cenderamata kepada Profesor Dr. Ong Tian Ai. Hadiah besar ni. Terima kasih sekali lagi diucapkan. Hadirin sekalian, kita teruskan sesi kita pada pagi ini dengan ceramah yang kedua bertajuk AI Teknologi yang disampaikan oleh Yang Berbahagia Profesor Media Teknologis Dr. Aznul Khalid bin Mat Sabri dari Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat Universiti Melayu. Majlis mempersilakan. Okay, Assalamualaikum and very good morning. Nama saya Aznul Khalid Mat Sabri. So I think the first talk from Prof Ong tu memang sangat menarik sebab dia menaikkan mood kita kan. So he's very positive lah. So saya rasa sebenarnya memang betul saya ajar anak dia. So I feel like Prof Ong ni dia satu karakter yang baik lah. Allow me to deviate a bit sebab dia anak dia belajar di Fakulti Sains Komputer. So sepatutnya dia ada peluang untuk anak dia belajar mengikut orang kata saluran rakyat Malaysia yang biasa. Tapi he chose untuk bayar saluran satu. So I mean sebab dia rasa dia mampu dan dia tak nak ambil place tu, so dia bagi space anak dia yang untuk laluan biasalah, untuk UPU kan. Tapi dia sanggup bayar untuk anak dia belajar. Lepas tu karakter anak dia tu dia warisi daripada bapa dia. Sebab bila saya ajar dalam kelas, kita tahu lah kalau kita student kan, kalau dia mengajar, kalau dia bertanya tu, dia bertanya untuk macam test our knowledge ataupun macam not being really honest lah in asking. Tapi anak dia ni bila dia tanya soalan, memang tanya soalan yang susah nak jawab, okay. Tapi dia tanya tu bukan untuk test the water, but it's actually for the reason of untuk belajar lah. Anak dia sangat baik. And then nak cerita anak dia sampai level yang he's a very good AI student yang dia dapat masuk dalam satu program yang dipanggil Y Combinator di United States. Dia dapat dana sebanyak I think $500,000 untuk start a company. So I think a big round of applause lah untuk Prof Ong. Walaupun dia tak ada kat sini.
Okay. Tapi satu lagi yang saya bangga bila dia bagi speech tadi, dia cakap bahasa Melayu the whole time, which is very interesting. Saya pun tadi bila ada rakan kita tadi kat sini, saya pun nak bahasa Melayu ke bahasa Inggeris ni kan. Tapi nasib baik saudara kita tu dah keluar kejap, okay, so kita boleh cakap bahasa Melayu. Saya pun nak cuba sebenarnya kan, bila sebab nak present ni dalam bahasa Melayu. So saya Aznul, saya daripada Jabatan Kecerdasan Buatan. So actually AI ni dah lama lah dekat Malaysia. So kita dekat Fakulti Sains Komputer, saya punya first degree is actually saya belajar di Fakulti Sains Komputer tahun 2003, pengkhususan kepintaran buatan. Dah lama dah, dalam 22 tahun. So when I graduated in tahun 2006, masa saya nak join alam pekerjaan masa tu, tak adalah, tak banyak peluang pekerjaan dalam bidang AI. Tapi masa tu saya adalah satu syarikat yang buat berkenaan dengan biometrik. Dia buat face recognition. Tahun 2006. Tapi back in 2006 when we talk about AI ataupun face recognition ataupun biometrik tu, sekarang ni sebenarnya dah, kalau tuan-tuan pergi airport kan, kita pakai scan kita punya pasport tu, kita masuk dan kita kena stand in front of the machine and then dia akan detect kan. Itu AI lah sebenarnya, sebab dia tahu yang kita ni adalah kita daripada jutaan rakyat Malaysia, just berdasarkan maklumat biometrik yang ada disimpan di dalam pasport kita. Ada chip dalam pasport kita tu, ada maklumat biometrik. So that is actually an AI, one of the earliest version of AI yang masa dulu tahun 2006 syarikat yang saya bekerja tu masa tu nak buat benda tu. Kita pitch, kita present lah kita punya solution kepada jabatan kerajaan, tapi saya rasa syarikat tu it was ahead of its time lah. Masa tu Malaysia tak ready lagi. Tapi sekarang ni alhamdulillah kita dah hampir kita dah menggunakan AI secara menyeluruh lah. Okey, saya ni memang kalau bagi saya mic memang saya cakap banyak sebab lecturer ni dia diberikan kebolehan untuk bercakap selama 3 jam. Itu tak ada masalah. Okey. So saya punya kepakaran dalam bidang machine learning, dalam medical image processing. Saya pun ada orang kata rakan-rakan kolaborator lah, kolaborasi daripada sini. Kalau dulu tu Dr. Muhaimin, dia pernah jadi ketua jabatan emergency department, and then Dr. Aida sekarang tak tahu masih lagi ke tak jadi ketua jabatan. Okay. So this is a bit of what we call the agenda. Nampak macam banyak, memang banyak pun. Okay. Tapi essentially saya rasa sebenarnya bila saya dipanggil oleh Encik Zahid, terima kasih banyak Encik Zahid sebab jemput saya hari ini. Orang kata bila kita diberi peluang untuk berkongsi ni, kita ada tanggungjawab yang besar lah kan. Sebab kita tak nakkan kita nak sejam ni kita membazirkan masa orang kan. So jadi bagi saya punya objektif utama adalah saya nak cuba demystify AI tu. Maksudnya bila kita bercakap pasal AI tu adalah perkara yang orang kata happen right now, dan perkara yang orang kata kepakaran yang kita boleh gunakan dan kita boleh percaya. Tapi macam yang Prof Ong cakap tadi, tak bolehlah kita terima bulat-bulat. Okay, that's the first thing. And then second yang saya cuba nak ketengahkan hari ini, objektif utama, first is demystifying AI, okay, demystifikasi AI. Second is nak tunjukkan yang sebenarnya kita ada kepakaran untuk membangunkan AI kita sendiri. Okay, dan dia menjadi satu orang kata agenda yang sangat besar pada hari ini. Sebab kalau kita ikut sekarang ni, yang syarikat yang terbesar di dunia sekarang yang menguasai AI adalah syarikat OpenAI lah, OpenAI yang mengeluarkan teknologi ChatGPT tu, dan dia menjadi bukanlah masalah, tapi dia menjadi satu kemungkinan akan menjadi satu polemik sebab data kita semua pergi ke server ataupun pelayan ataupun komputer yang berpengkalan di luar negara yang dikuasai oleh OpenAI. Okey. Jadi ada usaha di dalam negara kita yang macam Prof Ong cakap tadi, syarikat private yang membangunkan AI untuk orang kata sovereign AI ataupun kedaulatan AI itu di Malaysia adalah YTL lah. YTL. So YTL invested 200 juta untuk bangunkan satu data center, pusat data di Johor, Nusa Jaya. And then mereka meluncurkan satu model AI yang dipanggil Ilmu. Dia punya tagline is oleh rakyat Malaysia untuk rakyat Malaysia. So it's quite interesting. Okay, so first of all, kalau saya boleh dapatkan sedikit lah, sebab kita pagi-pagi ni kan, pukul 9 suku kan. Sekarang pukul apa sebenarnya? Sekarang 9.30 11.30.
So apa AI tu sebenarnya? So kalau maybe siapa nak share sikit, it doesn't have to be like a textbook answer, tapi tuan-tuan dan puan-puan, at least to you, what is your understanding of AI? Siapa yang rasa? Ni ada hadiah kan? Kalau saya difahamkan. Ni sebelum orang tanya boleh saya, ada hadiah. Siapa jawab boleh dapat hadiah sebelum orang tanya saya tanya orang dulu. So apa definition AI untuk tuan-tuan dan puan-puan? It can be anything. Okay. Ada sesiapa yang boleh berkongsi? Okay. Ni macam dalam kelas lah sebenarnya. Bila kita tanya tak ada orang nak jawab. Jadi okay. Dia bukan dia tak tahu tau, tapi dia macam jelah, dia orang pandai ni, dia malu sikit, dia pemalu. Tu yang saya perasan dekat UM ni, ramai orang pemalu. Ya? Okey, tapi kalau tak ada tak ada. Memang tak ada Memang tak ada Okey. Ada. Okey. Tu ada puan. Okey. Dia nak cubalah. Boleh? Dia satu sistem komputer yang boleh berfikiran seperti human. Okey. Very good. Okay. It's actually a very good answer. Jawapan yang sangat tepat sebenarnya. Okey. Ada hadiah? Dah dapat hadiah dah? Wah lama ini. Saya rasa saya akan cuba habiskan semua hadiah dalam sesi saya. Ada. Okey. Ada. Tuan. Okey. Ada. Oh, ini dah tanya soalan dah. Okey. Actually itu memang menggunakan teknologi AI yang dipanggil natural language processing . So kalau kita tengok macam ChatGPT tu kita type, kan? Kita type and then dia boleh jawab. Tapi kalau dalam konsep yang yang earbuds, ya kalau macam tahun lepas actually tahun ni saya pergi ke China, saya rasa hampir 3 kali ataupun 4 kali. China ni satu negara yang sangat pelik tau. Sebab dia adalah satu negara yang kalau kita pergi sana, rakyat-rakyat dia langsung tak bercakap bahasa luar. Just imagine kalau kita kat sini kan, kalau kita naik Grab tu, at least Grab driver tu still can speak in English lah kan. Boleh bercakap dengan kita. Tapi kalau kita pergi China, memang dia tak cakap. Dia tak cakap bahasa luar. Okay? Dia memang akan bercakap bahasa Cina, memang dia tak faham. Okay? Bahasa luar ni. Tapi dia menjadi satu bangsa yang sangat maju. Kan? Sebab dia ada budaya ilmu yang sangat tinggi lah. Tapi apa yang saya nak cakap is, bila kita pergi ke sana, kalau mereka nak berkomunikasi dengan kita, they will actually use yang earbud tu dan dia pakai app lah. Dia akan cakap, lepas tu tunjuk kita. Okay. So teknologi yang paling bawah adalah macam teknologi ChatGPT tu, which is automated translation. Tapi dekat atas, satu layer di atas adalah speech to text. Conversion daripada percakapan kepada perkataan. Okay. So dia akan recognize dulu apa yang orang tu cakap, dia akan convert audio tu kepada teks. Teks tu dalam bahasa dia lah, bahasa Mandarin ke apa, and then only akan translate daripada bahasa Mandarin tu kepada bahasa Inggeris. Itu konsep dia. So ada gabungan dua AI teknologi kat situ. Satu speech to text dan actually text to text lah, tapi translation. Okay, so jawapan, first of all, jawapan yang sangat baik daripada puan tadi. AI itu sebenarnya adalah satu teknologi yang mana dia boleh meniru kebolehan manusia. Dia boleh mimik. Sebab tu kalau ikut perkataan dia sendiri, artificial intelligence, kecerdasan buatan. Dia meniru. So ada several, orang kata the biggest cabang ataupun dalam AI ini adalah machine learning yang boleh mempelajari daripada corak. Ada computer vision, sebenarnya dia macam dia tiru kita punya deria kita. So computer vision ni dia boleh menafsirkan apa yang kita lihat. Okay? Natural language processing ni percakapan kita. Okay? Pembelajaran mesin ni is actually the brain, dia meniru otak kita, macam mana kita boleh faham apa yang berlaku berdasarkan data. Okay? And then orang kata bila kita kata penggunaan AI dalam penjagaan kesihatan, dia bukanlah benda yang baru. Kalau dulu tahun 1970 sampai 1990, saya rasa Prof Hadina tahulah, ada satu teknologi yang dipanggil MySyn. MySyn tu dia menggunakan sistem expert. Tapi basically dia satu kombinasi rule je. So contohnya, jika suhu lebih tinggi daripada 38 darjah Celsius dan white blood count adalah lebih daripada 10,000, maka kita mencadangkan ujian sepsis. Ni contoh. So this is actually an AI. Sebab AI tu boleh faham data tu, dan dia tengok berdasarkan data tu dan rule yang kita faham sebagai seorang manusia, kita boleh mencadangkan satu automasi
benda yang berlaku secara automatik lah. Okay? Tapi kat sini, pada hari ni, I think selepas tahun 2010, actually AI tu dia dah mencabar kepintaran manusia sampai satu tahap yang dia boleh orang kata memenangi, melawan orang kata the world chess champion. The first time yang kita rasa tercabar sekitar akhir tahun 1990-an, Deep Blue bila dia memenangi bila bertentang dengan Garry Kasparov. Garry Kasparov tu adalah orang kata the world grandmaster lah. Dia berjaya memenangi. Tapi today one of the most complex game, ada satu game yang dipanggil Go dekat Korea. Even that pun AI dah berjaya memintas manusia. Okay. So pada hari ini AI, terima kasih. Pada hari ini kita dah ada kemajuan daripada segi teknologi GPU, Graphical Processing Unit. So sebenarnya the basic teknologi di dalam AI ni dia meniru otak. Otak ni dia punya main function, dia punya main building block is made up of multiple neurons, banyak sel-sel kan, berbillion sel. Okay. So just imagine kalau kita boleh replicate ataupun meniru kebolehan otak yang orang kata menggunakan berbillion neuron ni, okay, so then we are able to replicate macam mana otak tu berfungsi, dan itulah AI sebenarnya. Tapi apa yang membolehkan AI mencapai tahap dia pada hari ini adalah kita dah ada hardware ataupun infra yang cukup maju untuk meniru berbillion neuron tu. Kalau dulu tahun 80-an, maybe kita punya computing power ataupun kebolehan komputasi kita tak terlalu besar. So kita punya kebolehan AI pun tersekat setakat itulah. Tapi hari ini sebab teknologi semiconductor tu makin tinggi. So kalau kita perasan kita punya device makin lama makin kecil, makin lama makin kecil. So bila makin lama makin kecil, kebolehan komputer untuk replicate ataupun meniru kebolehan manusia tu makin tinggi. Okay. Sebab saya ni sebenarnya saya jaranglah pakai slide yang lebih-lebih sangat kan. Saya akan sembang ni sebenarnya. Okay, tapi saya nak share lah. Okay. So this is actually a tool lah yang tuan-tuan dengan puan-puan boleh cuba sendiri dekat rumah, boleh main lah. Sebab AI ni kalau orang tanya saya, dia macam sihir pun dia. Sihir zaman moden kan. Betul kan? Dia tanya, tiba-tiba jawab. Kalau dulu kita 10 tahun cakap, apa benda komputer ni bagi tahu kita untuk buat something kan. Untuk macam kalau dulu orang cakap naik kereta bawa Waze, ada device yang akan bagi tahu kita masuk kiri, masuk kanan dan ikut. Orang kata gila kan. Tapi pada hari ini benda tu memang betul-betul berlaku. Dia seolah-olah sihir kan. Tapi ingat objektif pertama saya tadi adalah untuk demystify. Maksudnya nak menunjukkan yang AI ni bukan benda yang mustahil, benda yang mudah. Okay, so saya nak tunjuk. So there's a particular tool yang dipanggil teachable machine. Okay, so kat sini ada, kita boleh bangunkan AI dalam masa nyata. Okay, ni contoh. Okay, okey, sekejap. Saya dah turn on tadi mobile hotspot. Okay, kat sini kalau tuan-tuan dan puan-puan pergi ke teachable machine with google.com, actually just Google lah teachable machine. Tuan-tuan dan puan akan diberikan interface untuk pilih 3 projek. So 3 projek ni adalah 3 jenis AI yang kita boleh bangunkan. Satu, AI yang boleh detect secara automatik apa yang berlaku berdasarkan gambar. Second adalah AI yang boleh faham apa yang kita cakapkan, okey. Dan AI yang ketiga adalah AI yang boleh detect berdasarkan post lah. So just imagine katalah kita pergi library UM tu, satu hari nanti library UM dah canggih, ada kamera kat situ, kita buat macam ni, sarang hey, baru kita boleh masuk. Kan? So boleh tau sebenarnya kita boleh buat benda tu kan. Okay, hopefully my hotspot is fast. Okay. Okay.
So sekarang ni benda pertama yang kita akan cuba buat adalah kita akan bagi AI ni objek yang dia patut detect lah. So untuk yang pertama ni saya letak nama saya lah untuk dia detect diri saya. Okay. And then dia akan ambil gambar. So the first one is data labeling. Proses ni sangat penting untuk AI. Sebab AI ni dia seolah-olah macam kita nak ajar anak kita yang tak tahu apa-apa. So macam kita nak ajar anak kita belajar membaca kan. So kita kena bagi dia faham dulu alif bata ataupun A sampai Z tu. Okay. So sekarang ni saya nak minta dia detect dua yang objek kedua adalah Aznul campur phone. Okay. So saya akan pegang phone saya lah. Okay. Dan saya akan ambil gambar. Okay. So, okay, sekarang kita dah finish the first step which is dalam AI kita panggil data gathering and data labeling. Cik Zaid dah pakar lah ni sebab dia dah buat banyak projek AI dekat Ppum ni. Tapi once you're done with data gathering and data labeling, you need to train the model. Sebab AI ni dia ada otak dia, so kita kena train otak dia. Okay. Okay, so sekarang ni dia akan train berdasarkan dua jenis image tadi tu. Okay. So kat sini kita boleh nampak dia akan detect Aznul lah. Dan letak sini. Okay, dia tahu saya Aznul plus phone. Kan, secara automatik. Okay. Kan? So sebenarnya teknologi ni sangat mudah kan? Sangat mudah untuk kita demo Actually kalau tuan-tuan dan puan-puan kalau pergi ke Gemini ataupun ChatGPT tu dah biasa guna yang level expert user tu, dia akan isi sampai upload gambar kan untuk kita tengok apa ada dalam gambar tu. Tapi selama ni kita guna daripada peranan user yang kita rasa macam AI tu susah. Kita rasa macam AI ni hanya dikuasai oleh orang kata syarikat-syarikat besar seperti OpenAI tu. Tapi what I'm trying to say is AI tu sebenarnya dia dah sampai satu level yang mudah untuk digunakan, yang even pakar-pakar dekat Malaysia ni pun boleh guna. Okay, so dalam kes yang macam YTL tu yang membangunkan localized AI model tu, yang bangunkan tu adalah rakan kita daripada jabatan saya, Prof Chan Chee Seng. Yang orang kata tim dia yang membangunkan teknologi ilmu tu. Okay, kalau pernah ni lah. Okay. Okay. So, okay, mengapa AI penting di hospital? So, essentially AI ni boleh meningkatkan kecekapan, meningkatkan ketepatan sebab AI ni mesin, dia takkan pernah penat kan. So dia akan orang kata kalau diberikan data yang baik, okay, dan ada expectation yang reliable, expectation yang orang kata munasabah, dia bukanlah 100% accurate, tapi kita boleh cuba mendapatkan ketepatan yang tinggi lah, okay, dan mendapatkan personalization dan juga risk prediction, okay. So yang ni tadi kita dah nampak, okay, kita dah sama-sama experience tadi. First is data collection, second is data labeling, ada kan tadi daripada Jabatan Radiologi, betul lah tu, okey. Maksudnya bila kita diberikan CT scan contohnya ataupun MRI, okey, dalam tu mungkin ada tumor ataupun objek tumor. Kalau sebelum ni memang kita perlukan domain expertise untuk untuk menggariskan gambar tumor tu. Ya. Macam ni kan. Okay, ni contoh gambar lah, a slice of a medical image. Kalau dulu, zaman dulu lah, sekitar masa saya buat master tahun 2008, 2009 masa tu dekat hospital, masa tu saya internship dekat CSIRO, which is research center dekat Brisbane lah, okay. So masa tu tugas seorang subject matter expert, dia kena setiap slice tu dia kena lukis, dia kena label. Sebab lepas tu gambar tu pula 3D kan, dia sangat banyak slice, beribu kan, okay. So just imagine kerja yang renyah ni perlu dilakukan oleh seorang manusia untuk detect kat mana tumor tu, okay. Tapi hari ni teknologi ni dah sangat maju. Okay, saya dah jadi macam lecturer ni. Okay. Memang saya lecturer pun. Okay. Okay. Teknologi tu dah sangat maju sampai yang macam ni kan.
saya boleh labelkan yang ni tumor, yang ni bukan tumor. Yang area lain tu bukan tumor. Okey? Saya buat dua tu je. Saya just labelkan sikit je sebab saya just nak bagi tahu AI sikit je. Yang ni is what tumor looks like. The rest is actually what tumor doesn't look like. Saya buat macam ni. Okay? So AI tu secara automatik dia akan dapat mengeluarkan objek tumor tu daripada seluruh slice of the medical image tu. Okay? Lepas tu tuan-tuan rasa macam benda ni macam pelik kan. Tapi kalau pernah pakai Photoshop, pernah pakai Photoshop kan? This is exactly like Photoshop lah. Okay? Photoshop kan, kalau pernah pakai Photoshop, kita klik kat sini, kita boleh crop kan. So this is exactly the same. Teknologi tu dah, orang kata dah tinggi dan boleh dipercayai dan boleh digunakan di hospital lah. Okay. Rasa macam nak tepuk, tapi nak tepuk untuk siapa? Tepuk untuk AI. Kan? So, okay. Tapi tugas asas AI, apa yang boleh dibuat sebenarnya oleh AI ni? So banyak tugas, okay, banyak tugas yang boleh dibuat oleh AI. Tapi the biggest orang kata task yang boleh AI kendalikan adalah first is classification lah, okay, classification. Contohnya, adakah CT scan ini menunjukkan kanser ataupun tidak? So dia menggunakan teknologi computer vision tu, ataupun dia ambil input sebagai gambar dan dia akan label ataupun classify as yes, this contains tumor, okay, that is malignant, yeah? Dia bukan benign, contohnya, okay. Dan contoh pentadbiran, adakah tuntutan insurans ini patut diluluskan, okay. Sekejap, saya tengok masa sekejap. Saya habis 10 suku kan. Okay. So saya akan cuba habiskan dengan cepatlah supaya kalau kita boleh lebih banyak bersembang kan. And then regression, okay. So dia boleh menjawab soalan. Yang first tadi classify. So bila kita kata classification ni adalah dia punya output tu adalah discrete. Maksudnya dia hard label lah, sama ada 0, 1, 2, 3. So 0 tu adalah tak ada kanser, 1 tu ada kanser. Kalau kita pecah lebih lagi, okey, tumor tu benign ataupun malignant. So 0, 1, 2, 3. 1 tu adalah tumor yang benign, 2 tu adalah tumor yang malignant. So dia discrete, 0, 1, 2 macam tu. Tapi kalau regression ni lain. Regression ni kita menjawab soalan untuk output dia nombor. So contohnya, berapa lamakah tempoh pesakit ini dijangka tinggal di ward? Sebab tak tahu kan, dia tak boleh jadi 1 hari, 2 hari, dia akan adalah continuous value. Kalau pesakit tu orang kata dia adalah penyakit kronik, mungkin dia akan berada lebih lama di hospital. So kalau contoh yang luar daripada bidang kesihatan, macam mana kita nak predict harga rumah? Kan, harga rumah tu dia sangat variable daripada segi nombor. Okey, ini antara kajian kes sebenar lah, pengesanan awal sepsis yang boleh dilakukan. So sistem EMR, insyaAllah harap pada masa depan yang sistem EMR yang dibangunkan di PPUM ni boleh memantau data dan boleh kita secara automatik kita dapat detect sama ada possible sepsis. Okay. And then saringan diabetic retinopathy, yang ni dah digunakan pun. Kalau saya pernah pergi ke Gleneagles, mereka beli mesin yang boleh scan apa mata tuan-tuan dan puan-puan, dan from there dia boleh detect sama ada tuan-tuan ada potensi untuk mempunyai diabetic retinopathy. Okay. Transkripsi clinical automatic. So AI mendengar perbualan doktor pesakit dan menjana nota klinikal. Ini yang Prof Ong mention tadilah. So sebenarnya benda ni dia paling kritikal masa zaman COVID dulu. Sebab masa zaman COVID dulu pesakit tak boleh nak pergi jumpa doktor. So all orang kata engagement between doctors dengan pesakit tu melalui Google Meet dan sebagainya. Jadi pada masa tu mereka ambil peluang, okay, it's happening through a digital mode. Kenapa tak kita transcript terus, kita convert terus percakapan tu menjadi nota. Okay. So ni orang kata nak tunjuk sikit lah, orang kata kepakaran kita. So actually this is one of the technology yang kita bangunkan di Unism Layer. So kita meramal tempoh tinggal ward, length of stay. So actually ni masa tu kita dapat data dengan masa zaman tu dengan Dr. Muhaimin lah, dengan Dr. Aida. Sebab masa tu I was at one point, masa yang dahulu lah, saya pernah jadi head of department Jabatan Kepintaran Buatan. Okay. So bila saya jadi ketua Jabatan Kepintaran Buatan tu, perkara pertama yang saya fikir, apa yang saya boleh buat yang boleh membantu rakan saya. Okay. Sebab for me it's like you ada PhD tapi you tak ada contribution to the society, tak ada benda yang
boleh dibanggakan pun. So saya contact lah Dr. Muhaimin, and then saya tanya dengan dia, apakah masalah yang paling orang kata mudah untuk kita sama-sama cuba selesaikan di PPUM. So dia pun beritahu saya, masa zaman COVID dulu, saya rasa tuan-tuan dengan puan-puan kat sini lebih faham daripada saya lah. Masa tu dia panggil term tu overcrowding. Kan? Overcrowding, bila Dr. Muhaimin cerita dengan saya, dia bukan 100%. The occupancy is like 200%. Kan? Orang melimpah sampai ke tangga. Kan? Yang bed tu. Kita tak nak ingat lah, sebab itu orang kata satu mimpi buruk lah untuk kita semua, orang rakyat Malaysia. Kan? Tapi it's a very, saya rasa PPUM semua memang deserve a big round of applause lah, because you guys were able to handle it well masa tu. Even without AI. Okay? Bagus. Ya? Yeah. But taking iktibar daripada itu, adakah lebih baik kalau masa itu ada orang kata teknologi AI yang immediately dekat emergency department tu, dia ada 2 screening, triaging kan, first lepas tu second, okay. Dekat first level triaging tu pun dia dah tahu, okay, this patient is urgent ataupun non urgent, kan, dia punya triage tu. Kalau tak perlu, kita dah cakap dengan dia, puan, tolong balik lah, kan, supaya tak waste resource daripada hospital. Saya rasa benda ni sangat penting lah, sebab masa tu, masa saya berbincang tu, ada seorang doktor kat sini, yang dia sampai level yang macam saya rasa, kalau saya orang biasa, saya tak boleh kerja doktor. Okay? Memang tak boleh tau, memang tak boleh. Sebab dia cerita dengan saya, di pengalaman dia, ada pesakit datang, pesakit tu memang nampak macam dah tak ada harapan, suruh balik lah. Sebab kalau you stay kat sini, you're gonna like waste resource from the hospital. So from her expertise, dia kata pesakit ni memang dah tak ada harapan, dia minta balik. Masa zaman tu lah, masa zaman COVID tu. So saya rasa macam dahsyat lah masa tu. Tapi itulah, saya rasa alhamdulillah saya pilih jadi computer scientist, bukan doktor yang doktor. Tapi, okay. So second is, ini kerjasama dengan Faculty of Medicine juga. Okay. Prof. Suresh, kalau kenal, Prof. Suresh, Prof. Shuba, mengesan kanser colorectal daripada gut microbiome. Ini pun best juga, sebab dia sebenarnya bila kita nak dapatkan maklumat berkenaan dengan pesakit tu, benda yang paling orang kata affect kita as human being is apa yang kita makan, apa yang happen dalam perut kita. So dia ada term dia gut flora, kesihatan perut kita ni, gut health ni. Okay. So the more that we know kesihatan gut kita ni, kesihatan usus kita ni, the better at us untuk kita control kesihatan kita. So saya orang kata berkolaborasi dengan Prof. Suresh dan tim dia, okay, dengan Prof. Shuba, masa tu Prof. Samim pun ada. Prof. Samim ni bekas dekan Fakulti Sains Komputer. Okay. Kita boleh gunakan sampel yang non-invasive, maksudnya kita tak payah ambil darah pun. Apa sampel yang paling banyak ada dekat hospital, dekat rumah pun ada, adalah najis lah. Kan? Yang tak payah nak prick someone punya, tak payah nak cek urat ke apa. So kenapa sampel tu dibazir-bazirkan? Pernah tak fikir kenapa kita bazir-bazirkan najis ni? Kan? Okay. So actually, kalau kita boleh study fecal sample tu, kita boleh untuk case ni, untuk use case ni, kita boleh kesan colorectal cancer, and we were able to prove using AI, okay, kita boleh dapatkan ketepatan sekitar 96%, which is interesting kan. So sebab kalau macam kat Jepun, benda ni bukan baru tau. Kalau pergi Jepun, cikgu-cikgu dia minta anak murid datang ke sekolah dan bawa sampel najis tau. Lepas tu sebab dia nak tengok murid-murid dia kat rumah ni makan benda yang sihat ataupun tak sihat. Jepun sampai level tu. Which is very interesting, cakap pasal ni. Okay. Okay, and then ni various application of AI lah. Okay. Banyak lagi lah. And then pentadbiran dan aliran kerja, saya ada buat sedikit demo, nanti saya akan tunjuk lah. Ni yang macam kita cakap tadi, menggunakan AI sebagai virtual assistant. Kita boleh automatically transcribe apa yang berlaku dalam masa nyata. Tak perlu lagi nak isi banyak-banyak. So macam kerja nurse tu dah busy dah. Nak kena pula dengar orang tu, orang ni orang warga emas datang, kena tolong isi pula dia punya borang kan. Okay, buat analytic data yang tak structure, okay, menggunakan chatbot sebagai saringan tinta dan sebagainya, banyak lah. Okay. Tapi ini pun akan disentuh petang ni kan, berkenaan dengan cabaran dan pertimbangan etika. Okay. So masa depan AI di PPUM, okay, so saya rasa sebenarnya dah mula dah, macam yang Prof. Ong cerita tadi, data safe haven semua.
sebenarnya proposal untuk dapatkan 50 juta tu daripada kerajaan, I was one of the person lah yang buat proposal untuk minta dengan kerajaan untuk 50 million. Masa tu parlimen minta KPT untuk sediakan proposal apa yang universiti boleh buat untuk AI. Masa tu it's a direct mandate. So kita buatlah, kita duduk dengan UTM, kita duduk dengan UPM, dengan UKM, and then kita cakap kita nak buat AI dalam healthcare. Masa tu kita bincang sebab kenapa fasiliti perubatan PPUM ni antara yang terbaik kat Malaysia, kan, one of the best, ya. So sebab tu saya bangga dengan PPM ni, kan. So kita choose. So right now I think Cik Zahid dengan tim dia dah sangat bagus lah. Maksudnya before any AI can be done, the first is data. That's why he's focusing on EMR. Tapi once dah ada EMR ni, tuan-tuan dengan perempuan dah boleh start bombat lah. Cik Zahid ni kata, saya nak buat ni, saya nak buat ni, saya nak buat ni. Lepas tu nanti cuma JTM ni mungkin dia tak menang tangan lah, kan. Tapi yang tu kita boleh bincangkan, kita boleh collaborate dengan FSKTM, okay. Tapi once EMR tu dah siap je, the moment Cik Zahid blast email kat UMMC punya mailing list, EMR ready untuk digunakan. Tuan-tuan dengan perempuan terus email, saya nak buat macam ni untuk saya punya department. Okay. Tapi the thing about AI, saya rasa lah, dia Malaysia punya style, kita suka terus shoot and buat besar-besaran tau. Macam semalam saya pergi jumpa sebab I have my own company juga, Felix, where the company focuses on AI solution, tapi owns 20% lah. Okay, so saya tak adalah buat kerja dua alam ke, tak ada. So saya mendapat kebenaran majikan di Melaya. So owns 20% of my company. Okay. So Majlis Bandar Diraja Kelang. Okay. So mereka ada lebih kurang 300 CCTV. Banyak tau, 300 CCTV. Dan dia nak buat satu sistem yang boleh secara automatik detect adakah benda yang pelik berlaku. Contohnya kes ragut ke, sebab Majlis Bandaraya Diraja, kan, Kelang, okey, ada tiba-tiba orang tinggal beg secara mencurigakan. Sebab kalau tiba-tiba tinggal beg tu, there can be problematic tau. Maksudnya orang tinggal bom ke apa, kita tak tahu, kan. Okey, so dia nak buat satu teknologi yang across 300 CCTV ni boleh buat, dipanggil teknologi tu anomaly detection, pengesanan perkara yang luar biasa, okay, menggunakan AI. So saya jumpa dengan my commercial partner tu, dia kata dia nak bid lah untuk that project. Tapi bagi saya projek tu bukan saya tak nak buat, tapi skala dia terlalu besar, complexity dia. So for me, it's better for us to start small. Kita start kecil dulu, tapi kita make sure benda tu boleh berjalan dengan baik, then only we make it bigger. So the strategy is like that lah, okay. Dan kerjasama adalah manfaatkan perkara sedia ada di Melaya, dan latihan dan peningkatan kemahiran is actually what we are doing today lah. Kita cuba dedahkan tuan-tuan dan puan berkenaan dengan konsep AI yang sebenar. Okay, saya share sikit. Okay. So this is actually a dashboard lah yang saya cuba bangunkan. At least kita boleh nampak, sebab manusia ni bila kita belajar, kita dengar je, kita macam ada kinesthetic learner yang boleh nampak, kan. Yang nampak tu lagi dia dapat. So ni contoh lah, contoh. Kalau ada pada masa hadapan AI untuk PPUM, okay. So antara benda saya mungkin kat sini tak terlalu jelas, sebab untuk insurance claim semua maybe tak berlaku sangat sebab kita penjawat kerajaan. Tapi contohlah, so kalau nak claim auto process tu, dia kat sini dashboard utama ni dia akan tunjukkan berapa banyak masa save using AI, berapa banyak claim yang diproses secara automatik. Kalau daripada segi accuracy untuk triage tu, berapa banyak berapa percentage peningkatan pada bulan lepas. Maksudnya daripada orang kata beribu patient yang betul-betul accurate pesakit tu, kita berjaya classifykan dia punya triage dia. Bed utilization, okay? Adakah kita mampu maintain the utilization of the bed pada kadar yang optimal, which is for example 87% lah. Kita tak nak dia terlalu tinggi dan tak nak terlalu rendah. Kalau tinggi sangat maksudnya kita dah orang kata over, kan. Kalau kita rendah sangat maksudnya kita ni tak ambil patient pula, kan. So okay. Okay, so ni contohlah. So kalau AI automated dah meningkat sebanyak mana. So ni bagi idea dekat Cik Zahid dengan tim. Actually dah siap dah pun UI ni, boleh ambil je. Okay. Okay. Lepas tu patient triage distribution, kan, berapa ramai yang urgent, berapa banyak yang non urgent. So length of stay prediction, berapa kalau kita tengok daripada segi dia punya actual versus real lah, dia predict 4.1 hari, actual sebenarnya 4.2 hari. Kita boleh tengok AI tu tepat ataupun tak.
Okay. Lepas tu daripada segi administrative automation, ya, berapa banyak claim yang diproses, banyak, okay. So kalau ada patient tu, kalau dia nak buat claim tu sebenarnya dia punya proses banyak lah, extract data, validate data, insurance, verification. So semua ni imagine kita dibuat oleh AI. Sistem triage, ya. Sistem triage dia boleh mengurangkan patient dalam queue. Okay, berapa banyak critical cases yang perlu kita berikan perhatian pada masa ni. Apakah purata masa menunggu yang kita kena cuba sentiasa kurangkan. Kalau Jepun ni dia panggil Kaizen. Kaizen tu setiap bulan ataupun setiap minggu dia akan meeting. Kalau maksudnya productivity tu berkurang even 0.01% pun dia kata still Kaizen. Okay. So macam ni lah contoh dia, AI powered patient queue. So kita boleh tengok lah, wait time for this particular patient is 2 minutes and whatnot. So satu dashboard yang semua patient boleh tengok. And then length of stay dan sebagainya. Ini berkaitlah dengan research saya. Okay, before saya buka untuk soalan, saya tunjuk sikit lah saya punya research, ya. Okay. So one of the thing bila saya nak apply to become like an associate professor, masa tu lah, tahun sekitar 3 years back. So masa tu when I was trying to apply for my, now I have to speak English tau. Okay. Tak ada. Okay. So masa tu masa saya nak apply my associate professorship, okay, I purposely selected this what they call expert in my domain. The professor name is Professor Susanto Raharja. So this guy, he's like a really big person in my domain. He is like an IEEE fellow. IEEE fellow is like considered like one of the biggest, orang kata, recognition for an engineer. IEEE fellow. And right now, he is actually a full chartered professor at University of Zhejiang. University of Zhejiang is actually the university that produces Liang Wanfeng, which is the founder of DeepSeek. So it's considered like one of the top 3 university dekat China. So Prof Susanto ni is a full professor dekat Zhejiang University. He's a very big person lah. Okay. So saya pun gatal-gatal email dia, boleh tak jadi, sebab my ketua jabatan cakap, Aznul, you tolonglah cari, tak, masa tu saya ketua jabatan. So saya cakap dengan diri saya, you kena cari, okay, cari apa ni, orang kata external assessor, okay. So saya kata, KJ takkan biasa-biasa EA dia kan, kena yang power kan. Saya pun email Prof Susanto, kata boleh tak menjadi saya punya penilai luar. And then surprisingly Prof Susanto reply. Dia reply, okay Aznul, kata I can assess you given one condition, I have to meet you. Saya kena berjumpa dengan awak. So kebetulan masa tu dia ada di Malaysia. So we actually met, okay. So and then as we sat down kan, and then I just thank you Prof for agreeing to meet me. Dia tak waste time, dia terus tanya, okay Aznul, I'm going to start to assess you now. So my first question to you is, what is your biggest contribution to mankind? Okay, to mankind tau. Bukan to your family, to your wife, to your friend, to mankind. Kan? So for him, every academic, every researcher has to have that so-called drive and what they call spirit to contribute to a bigger picture lah, to mankind. Okay. And then saya pun, sebab dah biasa goreng, saya pun goreng. Okay, goreng kan. Tapi actually masa tu tak ada sangat lah kan, apa contribution to mankind. Tapi dia adalah contribution to mankind. He was the one that developed the standard for multimedia compression called JPEG. Kalau pernah dengar JPEG gambar tu, JPG tu, he was the one that created the standard. So maksudnya multimedia compression untuk JPEG tu digunakan sebagai basis untuk MP4, untuk video dan sebagainya. Maksudnya setiap kita yang pakai phone ni, kita semua disentuh oleh Prof Susanto. Sebab semua orang yang menggunakan media pada hari ini, there's a contribution from Prof Susanto. But taking that as an inspiration, I started to ask myself, okay, what should I do to have some sort of a contribution to mankind? Jadi I wanted to have like a research that is very, very what they call personal to me. Okay. So my elder son, anak saya yang sulung adalah autism. Okay. So I wanted to think of like what kind of AI can be developed for me to help my son. So given that particular problem statement, that use case, okay, so we develop a technology that is able and capable to detect and classify in real time the kind of emotions that
a particular autistic child will experience. So this is a video lah showing how the user interface works. So first you can actually upload the video, okay, and then in real time dia akan compute the emotion class, okay. So here, sebab the video tu it's like 320 seconds long, for example, frame 320 frames, for example. Okay, so at different frames tu, sebab dia kan gambar kan, bergerak kan. So at different frames tu, there's different types of emotions that are being color coded lah. So hijau ni emotion yang lain, kuning ni emotion yang lain, putih ni emotion yang lain. Tapi tak stop kat situ, sebab sebenarnya budak-budak autism ni, kita punya problem is when they are having a particular emotion, we don't know their intensity. Kalau dia sedih tu, dia sedih berapa banyak. Kalau dia marah tu, dia marah berapa banyak. Sebab dia muka dia sama je kan. Dia macam tak ada emosi kan. Kan? Tu dia punya issue kan. So we develop a technology that is able to profile and classify the emotion, the discrete label, dia punya label, maksudnya dia sad, angry ataupun sedih dan sebagainya. At the same time we try to get the intensity value, yeah? Intensity value, kekuatan emosi tu. Okay. Something like this lah, okay. So it's able to give values, okay, in terms of intensity. So ada dua value kat sini lah, arousal dan valence, okay. So the point is this technology can be used untuk, for example, like kalau macam orang kanak-kanak ni dia tengah melalui terapi, occupational therapy. So kalau kita record tu, maybe terapi tu boleh tengok balik the whole video. Okay, at this point this particular patient adalah dah lose interest ataupun tak baik, okay, dia boleh memperbaikilah cara dia, orang kata handle that particular therapy, okay. So I think that's all lah untuk daripada saya, okay. Saya punya, so I think the bigger picture that we are trying to do today is first, okay, I hope that I was able to help you guys to be able to demystify your mindset about AI. AI is happening now and it is something within our reach yang kita boleh guna untuk orang kata dimanfaatkan di PPUM, sebab macam yang Prof Ong dan I think Dr. Zahid, Cik Zahid tadi mention tadi, kita memang diberikan mandat direct daripada kerajaan untuk mengepalai AI for the nation, untuk Malaysia tau, untuk Malaysia. Okay. So secondly, saya nak just share yang kita ada kepakaran di dalam Universiti Malaya sendiri. The third is I hope that I can motivate a bit tuan-tuan dan puan-puan, sebab tuan-tuan dan puan-puan bekerja di satu tempat yang sangat penting, bagi saya sangat penting lah. Kalau ada disiplin ilmu yang sangat penting bagi saya adalah disiplin ilmu kesihatan. Second bagi saya disiplin ilmu Al-Quran lah, kan? Sebab kita faham kan. Tapi itu cerita lain lah kan. Tapi for me that's the thing. So you guys are at a very strategic spot untuk contribute to mankind. Okay. So I think I hand it back to Mr. MC. Majlis mengucapkan terima kasih kepada penceramah atas perkongsian yang menarik bermanfaat tadi. Ada sebarang soalan? Ada soalan. IT boleh? Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya ada dua soalan lah untuk tanya pada Prof pagi ni. Satu je hadiah je kalau dua soalan. Soalan yang pertama adalah kebanyakan kita ramai yang menggunakan contoh macam OpenAI lah. Contoh macam untuk betul-betulkan ayat. Okay, kadang-kadang tu tanpa kita sedar yang kita ni kadang-kadang terekspos maklumat-maklumat yang kata sulit ataupun yang sensitif lah. So adakah cara macam mana kita macam nak tarik balik apa yang kita feed pada sistem tu lah. And then soalan saya yang kedua, saya tertarik dengan ucapan pembukaan Encik Zahid tadi yang mana ada menyentuh berkenaan dengan quantum AI atau quantum computing lah. Okay, sebenarnya saya, kalau boleh saya nak minta Prof kongsikan juga berkenaan dengan quantum computing ni, sebab melalui pembacaan saya, quantum computing sebab dia sangat powerful lah. Okay, sebab contoh sebelum ni kita sebut berkenaan dengan superkomputer ni memang dia proses melalui bit, tapi kalau quantum computing ni dia menggunakan qubit, iaitu macam kalau komputer biasa dia pakai 1, 0, tapi qubit ni dia boleh pakai gabungan 1, 0 terus.
Okey, soalan saya berkenaan dengan quantum computing ni adalah apakah tahap kesiapsiagaan Isteri Melayu ataupun PPM dalam mendepani yang kata cabaran AI cyber resilience. Okey. Terima kasih. So, terima kasih soalan ni. Saya nak sambung PhD ni. Betul Okey. Okay, the first question tadi berkenaan dengan penggunaan OpenAI kan. So actually kalau orang kata from a corporate punya standpoint, OpenAI punya orang kata stand, kalau perasan lah bila kita bertanya dengan OpenAI tu, dia akan save the session dekat sebelah kiri tu. Kita boleh tengok balik kita punya previous chat history kan. So jawapan standard OpenAI adalah kita boleh delete maklumat tu, dan OpenAI punya orang kata public response is that no information that is being shared by OpenAI users akan digunakan untuk train model OpenAI tu. Okay, itu jawapan dia lah kan. Tapi tak boleh nak percaya, tak boleh nak percaya. I think they still use certain data, okay, especially kenapa dia tak nak guna kan? Because just imagine you have this data in front of you kan, dan kalau dia dapat tahu orang kata who is the user, is even more what you call devastating lah. Maksudnya dia boleh gunakan data tu. There's no reason untuk dia tak guna, okay? But from a corporate standpoint, that is their view. Tapi when we actually develop open chatbot solutions, we do use OpenAI punya technology, but we try to deploy it in a safe manner lah. Kita guna virtual private server, Cik Zaid, those kind of technology lah untuk minimize the potential of the term is called data leakage lah. I hope that answer the question. Boleh mana tadi Cik tadi? Okay. Dia okay. Tapi kalau cara yang paling mudah, kalau seboleh mungkin janganlah bershare personal information, and kalau dah tershare, I think OpenAI punya SOP is they will actually delete after 30 days. So you have to delete first, and then they will delete from their server like around 30 days. Okay. So it's good to be paranoid. Penting tau. Memang penting to be paranoid. Sebab dulu masa saya dekat Perancis, there was a time yang saya boring masa saya belajar tu. Okay, bila saya boring, saya suka layan email kan. So ada email yang datang, pernah kan dapat email yang macam email berantai tu. Dia nak bagi kita duit kan. Dia kata macam tu kan. Lepas tu saya reply, I stupid, I don't know English, I want money. Saya main-main lah dengan dia kan. Okay. So saya reply, I think okay, few emails lah. Tapi in the end, I don't know how that person was able to capture the credentials of my bank, my French bank. Dia percaya orang kata dapatkan duit daripada bank saya untuk buat transaction. But the cool thing was, I think in France they are a bit more what you call they have better policies at banks. So when I reported, I got my money back. Okay. So for me nampak macam tak logik. But there's possibility for like this kind of cyber espionage or cyber issues can happen lah. Okay. Don't take it what you call dengan mudah. Okay. The second question about the quantum AI tu. To be honest, what we are doing is we have like a center of excellence on quantum computing, but at this point we are more on awareness, okay? Because to be honest, once quantum computing goes mainstream, katalah quantum computers become mainstream, it will totally revolutionize the entire computing discipline. Okay, segala whatever that I have learned going to be irrelevant. Okay, sebab my discipline, my kepakaran adalah berdasarkan digital signal processing. Meaning to say that I have to continuous signal, I have to sample the data to be able to break it into zeros and ones. Right? I have to like be able to sample the data. So ketepatan data yang saya simpan adalah berdasarkan my sampling rate lah. Yeah? The higher sampling rate, the more accurate the data that I capture. Sebab I tak boleh nak. But in quantum computing, you can actually process the data as is. There's no data leakage at all. There's no data loss at all. Okay.
So whatever that I have learned tu becomes irrelevant, and faculty science computer tu kena the body of knowledge tu have to be changed lah. Okay. But at Unis Malaya, there's a particular COE that deals with the awareness and at the same time doing research on quantum to protect ourselves from any potential issues lah surrounding quantum computing. Cuma saya nak cakap, it's going to be, orang kata, it's going to take some time lah before quantum computing becomes mainstream, because dia macam minyak. Even though EV is here, but you know there are still big players that are relying on national combustion engine. So it's not only a matter of technology, it's a matter of business as well. Okay, so walaupun teknologi tu hebat, ada sampai sekarang pun ada hydrogen technology, tapi it's a matter of money as well. So kalau kita betul-betul sebar siaga kan apa teknologi EV ni, habislah tutup kedai minyak semua kan. So macam tu. Okey, terima kasih banyak. Itu je. Okey. Okey, dengan ini majlis menjemput Encik Muhammad Zahid bin Ahmad, Pengurus Kanan Jabatan Raja Hormat, untuk mencapai cenderamata kepada Profesor Madya Teknologis Dr. Aznul Khalid bin Mat Sabri. Terima kasih Yang Berbahagia Profesor Madya Teknologis Dr. Aznul Khalid bin Mat Sabri. Seterusnya kita teruskan lagi satu sesi ceramah sebelum kita break sekejap. Seterusnya kita menjemput Yang Berbahagia Profesor Dr. Adina binti Abdullah daripada Pusat Perubatan Universiti Melaya, one of members of DHU and also pakar perubatan primary care. Okey, dipersilakan. Dengan tajuknya AI in Medical. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Very good morning to everyone. Saya nak minta maaf dululah, saya punya slide kebanyakannya in English, tapi saya akan bertutur campur-campur lah, rojak. So saya Dr. Adina daripada primary care. Saya juga sebahagian daripada ahli DHU. Dan seperti apa yang Prof Ong cakap dan apa yang Cik Zahir cakap, kita nak semua orang be aware of the issue. InsyaAllah kita akan bekerjasama yang lebih rapat lagi dengan kita punya staff untuk menaikkan aktiviti di ruangan digital health dan juga AI. Okay? Semua orang akan memainkan peranan yang besar lah dalam membentuk the issue. Just the first slide, just to let you know my conflict of interest. So I am a shareholder in a spin-off company macam Prof Azno juga. My company is called UMCH, but none of this content in this talk is influenced by my role. Okay. So saya nak cakap 5 perkara ni lebih kepada aplikasi AI dalam kerja kita. Okay. Our application of AI in our work. Okay. Okay, nombor 1 saya rasa semua orang kena bangun dulu kot. Dah lama duduk, bangun-bangun. Okay. Ya, yeah. Okay. Stretch. Okay. Okay, now I want to see your hands. Tangan. Okay. Okay. Siapa kerja dekat ward? Angkat tangan. Ward. Okay. Siapa kerja kat klinik? Outpatient. Siapa yang duduk kat tingkat 14 tak turun kat bawah pun? Angkat tangan. Okey, tak banyak. Okey, klinik atau ward. Okey. Last kali, siapa rasa AI will take over your job? Angkat tangan. Oi, Encik Zahir nombor 1. Oh no, Encik Zahir. Hana juga. Oh, habis. Okey, tapi kebanyakan rasa AI tak akan ambil job you. So alhamdulillah, that's good. Okay, come, let's all sit down. Okay, sebab kalau tak habislah ayah punya talk kan. Habislah talk ayah ini, tak payah cakap dengan orang dah, cakap dengan AI je. But since you all are still going to be still working, still taking care of patients, so let's go through this talk, okay? Okay, let's have an example. Okay, tangan lagi ni. Who knows ataupun any family members yang ada darah tinggi, hypertension. Family members, diri you sendiri ke apa. Okay?
Okay, kita imagine Puan Salma, okay, she is 46, dia ada high blood pressure ataupun hypertension, okay. Reading dia pergi klinik kan, tinggi je. But at home is okay. So she always say, oh, I didn't sleep last night. Oh, doctor, you make me very nervous, that's why I'm high. But we know there is a risk. One time pergi 150, the next time pergi 160, the next time pergi 140. Does she have high blood pressure or not? Yes, right? For us, yes. But for her, no lah doctor, maybe I didn't sleep, tak nak start ubat, okay? She is also overweight and in the family, there's somebody with cancer. So let's imagine Puan Salma, okay? So if we have this type of patient, how would we manage this patient? So, for you that work in the clinical area, you know that we have to, your doctors or we as the healthcare center have to confirm, does she have high blood pressure or not? Why? Why do we need to do that? Because we want to start medicine, right? We want to tell her that she has hypertension, we want to start medicine. And then, we want her to change her lifestyle. We want to tell her, actually, if you're living like this, your risk is very high. You can get heart attacks, you can get diabetes, you are overweight, okay? And we also want to make sure she doesn't have cancer because her family might have cancer, but we want to ensure that she doesn't have cancer. This is our day-to-day work now. AI or no AI, this is what we do, okay? But imagine taking care of Puan Salma with some AI or some technology. There are out there, like Dr. Azno said, models that can help us to determine does she have hypertension or not. Okay, they will look through all her reading, blood pressure reading. They can potentially give us an indication. Does she have AI or not? So that will benefit the doctors so much, benefit the nurses so much, because then we don't have to think about whether she does have hypertension or not. A technology, something that's built upon data, can help to recommend it to us. Puan Salma ni macam ada darah tinggi lah. Dia akan cakap lah. Tapi kita, we still need to make the decisions, but this technology that use data, information to think, right? That's why they call intelligence, because they're thinking, then can help us. Another thing, we can use image-based AI, like machine learning, to read her ECG, to read her X-ray, to tell us whether she has heart problems or not, whether her heart is big or not, kan? So tak payahlah queue to go for echo. Our echo appointment so long, right? So then it cuts short some of this work process and improve the life of our patients. That's what we want, improve the life, the outcome of our patients, okay? And the last one, we can do some recommendation on screening, colorectal cancer screening from technology as well, something like AI. So we can see directly how what we're doing now can be improved with technology. But we have to be aware what type of technology, but we should be thinking about using technology. So the definition of AI, just now Prof. Azno also told us, okay, but basically they're trying to make machines more intelligent, okay, intelligent like us. So when I talk to my children, so saya selalu cakap, you punya kerja ni nanti AI boleh ambil ke? Kan? Seorang nak buat design lah. Cakap ni tak payah, nanti AI aja buat design lah, tak payah orang dah. Then she always come back to me and say, I have OI, Mom. OI tu apa? Original Intelligence. So yang tu artificial, dia kata ni original. So dia kata she's better than AI because she got original intelligence. But this is what they're trying to do. So when they talk about intelligence or kecerdasan, Melayu dia kecerdasan buatan, right? Orang putih dia artificial intelligence. Apa? What are we talking about actually? Intelligence ni apa? Okay, intelligence ni is the ability to solve problems and achieve goals. Okay, so kita nak sesuatu mesin tu dia boleh menolong kita menyelesaikan masalah. Dia tak nak, okay, for example, I letak kat sini, apa tu? Vacuum. Robot vacuum. Siapa ada robot vacuum kat rumah? Okay, ada a few people got robot vacuum. Okay, dia akan map kita punya rumah, betul? Dan dia akan vacuum the whole area. Tapi kalau you tak map betul-betul ataupun dia tak berapa intelligent, dia akan pergi dekat tangga,
dan dia akan jatuh. Jatuh bawah. Okay? So dia, walaupun dia ada rule, dia boleh baca rumah you dan dia boleh go around the rumah, tapi dia tak ada high intelligence. Sebab dia tak boleh tengok tangga tu and fikir, apa ni? Dia tak ada. Okay? Dia tak ada that ability to problem solve and achieve goals. So they are not intelligent. So in AI, we want to use this technology, okay, for the machine to learn, to look at problems and to give us an output. And macam Dr. Azrul cakap, memang dia menggunakan teknologi OI. Okay, Allah punya teknologi or original technology. Because kat bawah tu kalau you all nampak ialah macam brain, our original brain. Okay, they're trying to use neural networks in our brain to give us the output. Another thing I want to say, kalau AI ni, semua orang akan cakap, oh ni baru ni, benda baru ni. But like Prof. Azrul said, it's not new. Okay, dah lama. Kenapa nak beritahu lama? Kenapa mesti, why do we need to know it's old? The fact that it's old tells us two things. Satu, teknologi dia berkembang dengan slowly. So mesti ada benda yang tak berapa jadi, yang dah luput. Tapi ada benda yang okey dan menjadi, dia telah grow slowly sampai sekarang. Jadi kalau kita fikir kalau macam dekat sekarang online kan, macam viral, benda viral. Dulu apa? Coffee dalgona viral. Betul? Masa COVID kan. Sekarang ada lagi tak coffee dalgona? Tak ada dah. Sebab apa? Sebab walaupun dia benda baru dan viral, tapi dia tak sustain. So dia tak boleh lama. Dia masa COVID tu saja. So macam AI ni dia lama sebab ada aspek dia yang mungkin berkesan dan berguna. Jadi that's why we still hear about AI now. If it's not such a good thing, it will be not heard anymore now. Okay? So this is just a depiction of the history. Lamanya history dia kan. Tadi Prof. Azno ada cakap pasal Go lah, okay? Gary Kasparov lah, ada semua kat situ. So dah lama. Okay? Lama also means maybe it's time for us to learn about it also lah. Dah lama dah around. Tapi macam mana kita nak create data ni? Create AI ni? What do we need? Soalan pertama. What do we need to create AI models? Apa kita perlu? Siapa tahu? That's right. What do we need to create AI models? Orang hati? Data. Okay, from here actually. Okay, data. So where do we get the data? Kat mana kita dapat data? Dekat Buhana. Mana Buhana dah lari? Okay, Buhana dah tak ada dah. But what I want to say is that data, yes, it's in EMR. But all of you are contributors to data in our center. The moment you key in patient registration, the moment you key in patient notes, the moment you key in orders, nursing orders, the moment you key in prescription, those are all data. Data that then people can use to develop the AI model. So we need, the AI engineers need you as much as we need them. Because if you don't give them good data, accurate data, they will never be able to develop a good AI model. So you all are very, very important in the journey of developing AI, okay? But data comes through a medium. Okay, kalau EMR, we use our computers, right? But there are now also more and more, we get data automatically. Can you tell me from where? Where can we get data automatically? Tak payah key in. Okay? Yeah? What do we get data from here? Okay, you can get step counts from here. There are sensors in here. Okay, you WhatsApp. Nampak macam tak bagi data kan? Tak kena dengan EMR. But actually there is also data, interaction data. Okay, where you log in around the UMMC also give data. Okay, so these type of things are called IoTs or Internet of Things. Actually, in our hospital, there's a lot of Internet of Things. Okay, BP set that can transmit BP readings into EMR or into other machines are examples of IoTs. Siapa kerja kat ICU or CCUs, you are at the nursing station, but patient are in their bay.
but you get their oxygen lah, kan? Diorang punya ventilation settings at your counter. Those are also all IoTs, and those are giving us data into the EMR, into the servers that we can use to develop models. Okay? So basically, AI needs data, and all these IoTs and your own entry into the EMR give us the data. All right. So let's give let's expand. Okay? Puan Salma. Okay? Management of Puan Salma. So we give some examples, but I want to bring us back to the where data can come for Puan Salma so that we can help her with AI. So number one is using IoT. She can do home blood pressure monitoring, okay, that can transmit her blood pressure data into an app or into our EMR, and then we can analyze the data. We want to see whether she is control, her blood pressure is controlled. We want to see whether sometimes she get this irregular heart rate. Okay, we can get that from the IoTs. We can, using our EMR, okay, use teleconsultation to consult with her at home. And that data can also be updated in our EMR. We can give her or ask her to buy weighing machine that has Bluetooth as well, that can transmit data to us and to the hospital. We can ask her to use her watch to track her step count, and then we can see if she's trying to lose weight, we want to see the step going up and up and up, right? So we can do that to gather data from her. And then there are new technology. These are just an example because this is so new, but people are talking about sensors that are so small that you can swallow and it can be in your body. Okay, there are sensors that you can put on your skin as well that can do a lot of sensing to bring us data. And then we can use the technology, specific AI technology, macam predictive analytics, macam saya cakap tadi, from the blood pressure reading, AI can analyze and predict potential health risks and give alarms. Okay, I think Dr. Kit was telling us about some problem with those, but that is the potential. Okay, number two, we can use chatbot, like Prof. Azno cakap, screening. Okay, patient datang kat klinik, instead of jumpa doktor straight, they will talk to a chatbot first. Oh, saya 2 hari lepas got a bit of chest pain, got a bit of headache, and then when I take my medicine, I feel a bit lightheaded. Then the AI can then say, oh, you should tell your doctor that the medicine might not be appropriate for you. You should make sure your doctor check your blood pressure standing and sitting and things like that. So it can help in triaging your problems as you come to the healthcare setting. So some examples of this, for example, we have implemented Cosmos during COVID-19. I don't know if any of you managed to use it. So we do this type of virtual consultation online through the phone. Okay, but most importantly, AI can do a lot of administrative stuff. So task. So for example, kita nak buat clinic schedule, kita nak buat leave, kan? Siapa nak ambil cuti bila, during raya or during festive period. So we can track the past year's trend and see, oh, hari raya memang kita perlu 2 orang je pekerja, sebab yang lain dia pergi cuti, from the data that we monitored before. And last sekali, we can use AI to assist us in diagnosing diseases, recommending treatments, and recommending, for example, screening procedures for our patient. Okay? So
need to be aware of. So anyone wants you to do counter, can the old use it? Can the people from kampung use it? Can the budak-budak muda use it? We have to be aware. In every of our setting, in every workplace, we have to be aware and we have to safeguard them. We have to make sure if we use AI, they are for everyone, not just for VIPs. Tak boleh lah, kan? There is a difference there. Alright, good. Okay, last one. So, tadi dah tanya, 2 orang je angkat. But by now, siapa yang nak guna AI? Okay, jadi kosong lah pula. Okay, oh no. Ana, why have I done? I think tak dapat hadiah macam ni I ni. Kan? I'm supposed to let you know so that you can use AI. But now it's the opposite. But, let's look at our reality. Betul tak? So, rightly or wrongly, any technology, AI or digital health that can help us to tackle things like this, I'm sure we are all welcoming of it. Okay? Because this is not sustainable. You know, we work in PPUM long enough to know it's not sustainable, right? 4:30, 1 o'clock. I know all of you are still working at 1 o'clock. No one has gone off for lunch, you know? So that is not the ideal working condition. So we want to improve, okay? But again, we need to know all this, okay? You all have to know the foundational knowledge of AI. Just now you got a little bit of introduction. Today is just introduction. There are several courses out there that will teach you a bit more. Then I encourage you all to do this. Second, you have to be critical when AI comes to your workplace and to ask some of the questions that we have discussed. Okay? We have to know when to use it. We have to know how to use it, what kind of support we will get, how long is the AI going to be here. Is it just for this month? Next month dah tak ada AI sebab tak cukup computer power ke apa? Tak boleh lah, kan? We have to ask, how long do you want me to use this tool for? And then how can we improve our patients' experience? AI is not just for us, it's for the whole environment, especially it's for our patient, to improve our patients' experience. And the last one, you have to be aware about the unintended consequences, tak ada kerja ke, or patient will be marginalized ke, or anything like that. So we have to be aware of that. So I just put in point form a few things that I've discussed, okay? Just last 2 slides. So number 1, the role, all of our role is to know our data strategy, okay? Are we putting in accurate data, okay? So the data policy, the types of data. We have to know our own work processes. We have to know, okay, the driver know his work processes. First, I have to get instruction from people, or people have to fill a form that they want to book my car or book me to go somewhere. Second, I have to make sure there's enough petrol in the car to go. Everybody in this institution has a work process, and if you can articulate that, it's even better. Then when technology comes, you can identify where technology will be useful for you. Okay? If you don't know, then it's very difficult. And it's very difficult to know how it improves your work processes. And then you have to be aware about what is the success factors if you want to implement an AI. We need to work in a team. Okay? The least is the IT team, but we need to work with probably the nurses. We need to work probably with our admin staff. We need to work with patients. We need to work with family. A lot of people are needed in a team to make AI work. Okay? And the last one is that what is the success factor? If you're going to implement this AI, apakah measure success you? Okay? Boleh pergi lunch ke? Okay? On time. You boleh process
20 claim instead of 5 claim ke? What is that? You have to know for your own work process tadi, what are the success factor, and when do you want to say, no, that's it. I cannot use AI because it causes harm, it lengthen my work, it marginalize patients. So you as the owner of these processes should start thinking about all these things as well. All right, last slide. Okay. Okay, people will then, Prof. Rina cakap banyak aja, dia tu guna AI ke tak? Okay, so okay, fine, fair question. So the way I look at AI, okay, is like the transport mode. Okay, we have kereta lembu lah, kereta kuda kita tak ada, kereta lembu kan, zaman dulu kereta lembu. Okay, then we have petrol car, now we have EV. So macam Prof. Azrul cakap, quantum computing macam EV. So saya pun cakap similar thing, AI macam EV. There are still people who use petrol. Betul? Doesn't mean that it's because EV is here, it's the most canggih, it's the most green, it's the best, murah pula tu, everybody tukar kereta guna EV. Tak kan? We know that. So sama macam AI juga. When AI comes in, there are select processes that will benefit from AI, and doesn't mean that everybody has to use AI. Tapi what I want to talk about is on the right hand side, which is the infrastructure. So because we know dulu naik kereta lembu, kereta kuda, naik kereta, and naik EV, now you can see a lot of charging stations along our roads, right? Dekat R&R lah apa. It's because we are thinking about people using EV. We need this infrastructure, and I think this is what DHU, Puan Hana, Cik Zahir are thinking about with all your help. How do we build this infrastructure so that when AI comes in, we can support the use of AI in our hospital, in our clinical setting. Okay, so that you nak naik kuda ke, you nak naik kereta biasa ke, naik EV ke, you still will be benefit from this infrastructure or the road network that we have built. So that's what we want to do. Okay, itu saja dari saya. I hope you all take something away. Okay, saya ada dekat Ruka, so siapa-siapa nak
Kalau Universiti Melaya, radiologi tak ada. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada Prof Adina.
Terima kasih atas kerjasama semua yang kembali ke tempat. Okey, kini majlis kita akan diteruskan dengan sesi ceramah keempat. Dengan penuh hormatnya dijemput yang berbahagia Profesor Madia Dr. Aini Suzana binti Datuk Haji Arifin dari Industri Teknologi Malaysia untuk menyampaikan perkongsian beliau yang bertajuk Ethics in AI. Dipersilakan. I prefer to walk. Assalamualaikum and good morning to all. First of all, thank you Tahun Cik Muhammad Zahid Ahmad for and the team member for inviting me to this session. It's very important session, and also the event ICT. And understand you also is not a technical background. Am I right? Yeah. So to make it easy understanding, yeah, I deliver in English, on AI ethics, but you all can stop me if you need more clarification.
Because my purpose here for today is for you all to understand about AI ethics. Yeah, so we have for this week for the team, we're talking about a very important issue. We're talking about AI ethics. Before I start, today I'm using the hat of policymaker. Yeah, even though I'm from Center of AI Robotic, UTMKL, but today I'm wearing a policy hats. I'm going to cover AI ethics at the national level, at the regional level, as in ASEAN, because now we are in the ASEAN week, and also at the global level. Yeah, because ethics, you're talking about AI, we're talking about the global. Yeah, so I'm touching that one. So we cover the whole global, regional, all about ethics. Before I further, I prefer my talk is like proactive. Yeah, we don't go for lecture. You all agree with that one? Yeah, I think why not we go for proactive. So for a start, may I ask you all, as a policymaker, because I'm involved in AI roadmap in 2019. I'm helping Mosti to develop this roadmap. I'm the head of AI policy development and implementation until today. So anything you want to know about AI, I can share with you. But for today, we will focus on AI ethics. Yeah? So any of you familiar with AI ethics? May I know? Can you all raise your hand? 1, 2. It's not surprise. You know why? Last December, I was asked by United Nations to do the country report for Malaysia, because 70 countries have done the AI readiness. Where are we? Malaysia have implemented our roadmap since 2020 and then officially launched it 2021. So where are Malaysia? So when I did that, we have 5 dimensions. So one of the dimensions we're talking about ethics and social. So I asked all the policymakers, I went to all the ministry. Yeah, we have 24 ministry in Malaysia. None of the ministry familiar about AI ethics. And they don't have the AI strategy for ethics. And how to start the ethics also, I'm talking about the systematic way, they're not really clear. So you all don't have to be worried about it. Because of that, we have mentioned to the government to put in our 2030, we focus on AI ethics. That's where you can see when it comes to AI ethics, a lot of research need to be done. Yeah, because ethics is very important. It's something for us now. Why? Because now it's a new era whereby we have to work with the machine. Now, our relationship, last time we're talking about customer relation, we're talking about people to people. Now our relationship is between us and machine. So how we want to understand the machine? How we want to understand the system itself so that we are safe. So they become our friend. So this is a new era why AI ethics is very important. Yeah. So with that, I think maybe because of the slide, okay. Is it okay? Okay. So everybody knows, yeah, because AI is become transform individual, transform us, transform our organization. Ppum has been transformed because of AI. Yeah, and then transform the society, our belief, our culture now, our children has been transformed, whether you agree or not, and also our economy. I will explain to you briefly about this before we move to AI ethics, so that you can understand why this AI is very important and the impact. It's not a futuristic robot. 10 years ago or 15 years ago, when you go to the cinema, yes, it's become futuristic, but now it's a reality. Yeah, when we look into that, I think our IT people know about it and they were aware about that. And how they affect they affect the whole sectors, not only one sectors. Now government talking about 10 sectors. We're talking about agriculture, we're talking education, we're talking medical and health, all have applied AI. They have adopted AI for the daily. Maybe you're aware or you're not aware. Because of that, AI shaped our life, the way that we work,
the way that we interact now. You see the children now, our kid, how they interact, less with the people, less with the human, and more with the machine. Are you worried about that? What are the impact to the generation? Isn't it? So that's where we're talking about the ethics as well. So because of that, we have, no matter how is future speculation, they talk about ethics machine going to control us. We have to be aware about that. Yeah. So I'm going to cover with you. And then I mentioned to you, impact to individual, organization, society, and economics. Okay. When I talk about AI, people always talk about ChatGPT. When I do the survey, just to share with you all, everybody talking about ChatGPT. What you know about, because that one is 2022. They know about ChatGPT. Without you notice it, you all have adopted the AI for the last 5 years. During the COVID, yeah, you see here, we use the My Suggestion. You get a real time. You know what happening in other country. How many were died? How many infected from the COVID, isn't it? That is through all the AI. But whenever we ask people, they thought only in 2022 we adopt AI during the ChatGPT, because you are using ChatGPT. That is not true, yeah. And then you look at your education. Now assessment, they have the teachers at school do the assessment, and then also the e-learning now. That's why we have the online, we have the hybrid. Yes, that is all through the digitalization as well. Agriculture also, we use the AI. I believe the last understand from Cik Zahir, the speaker have touching all this one for AI adoption. But I just give you granted. So you see the whole sector, tourism sector. I think tourism for the last 10 years, you all pergi travel, you refer to Agoda, you go to booking.com. That is all you get, the real information, the real situation. Just now you're talking about, I want to go to Japan. What are the weather today? Where are the place to go? Where are the shopping? So all the information is there, data is there. So we look at also the business, financial, entertainment as well. Now people, I don't think they use Astro anymore. Astro now is a very serious situation, because moving towards the better services. They go to either to YouTube, Netflix for the entertainment. So this is for the AI. So now when people talking about AI, so AI is not new to Malaysia, because they thought AI is new. In fact, AI is for the last 5-10 years has been adopted in your bank statement, for example. That is all talking about the AI. Yeah. So this is what I mentioned to you when I go to that one. This is the tool. But when people talk about AI, this all they talk about ChatGPT, they talk about Copilot. That's all they're talking about Google. That's all they know about AI. But just now I mentioned to you, is more than that. Yeah. So how about in medical? I believe you also have been shared. In medical also many AI technology. Now AI can do the diagnosis of imaging. Worst thing now they can do the robot in surgery. I think you all from Ministry of Health now, hospital, you know, isn't it? It's happening. And based on my survey, I went to Singapore together with the doctor itself. They said the patient happy with AI. AI, you know what's the reason? Because the cost is cheaper, faster, and the way that the stitches, when you do the pembedahan, is neaty, it's very nice compared than the doctor. So for them, it's very good services. In fact, they trust the robotic in AI surgery. So that's good about it. And then they trust the AI as well. So in the drug discovery and also in the predictive analytic. But all of this one is good. But if you don't do the system correctly, that become the unethical risk. I will explain to you what they mean by unethical risk. Yeah. So economics, what happened? Just now we talk about technology, we talk about organization, we talk about economics. So economics as well. So as the people now, why can every country now, like macam AI is like buzzword. All talking about AI. But this is the one, this is the driver. By 2030, 739 billion from AI. From GDP, from digitalization, including 207 billion from generative AI. This is what I mean. Every country is moving towards that because it's a very big revenue. But where are the revenue coming from? They're coming from your AI technology development, adoption, and also the data center. Yeah? But how about ASEAN?
That's why now we are in the ASEAN week, isn't it? ASEAN year. Malaysia is the chairman. For ASEAN, we're talking about 950 billion. So sometimes we all people worried that, oh I will lose my job, you know, my children have no job. But you can see the revenue generated from AI, 950 billion is very big. And for Malaysia, we're talking about 450 million. And of course, we need the people. You know, in Ministry of Health, for example, we need the people to be expert in AI as well. So that is enough for AI. Yeah? Now we move towards the generative AI, also talking about more than 21,000 million of generative AI from the technology that derived. You can see here from 2022 and to the 2032, they're talking about 21. Can you see that? So don't have to worry about, oh, I'm going to lose my job. I'm going to, they will take over my, but take AI as your assistant to assist you so that you can go a better value added. That's where that we want, then we can achieve all this revenue. Okay, so now you have understand why AI, adoption of AI, why people, all the country, you know, Malaysia, US, China, rushing for AI, because they see a very big cake. Yeah, so now looking at Malaysia, national and region, we see what happened to Malaysia. Because this one I will touch about implementation of AI ethics. Yeah, for Malaysia we have this roadmap. Is anybody have downloaded this roadmap or understand this roadmap and implement this roadmap? As a Malaysia citizen, have you looked at this one and read this one? Maybe IT, yes, IT department. How about the rest of us? Because this roadmap is for the nation. Because when we develop this roadmap, launched by PMX, they kata AI for all. So that means I'm fail. Why I kata I'm fail? Because I'm part of the developers, I'm part of the implementation. One of the trust is talking about communication. So that shows for the last 4 years, this roadmap not been communicated. So we make implementation to your KSU, we make implementation to certain senior department, but the information is not cascade down. Because I'm using my head as a policy maker. For me, it's a failure. But where AI is for all, but the people did not understand about the roadmap. Roadmap is what? Hala 7, isn't it? For up to 2025. Now almost the end dah. But how can Malaysia citizen not knowing about this? So this is the thing that our keprihatinan we as a Malaysian lah. Kita Malaysian, but we are not really looking into what the country is going to do. So we ask ourselves, are we a Malaysian? Yeah. So this is what we mentioned about it. Because sometimes I think the support people don't think that, oh, this direction is not concerning us. You know, it's not important to us. It's not true. Because whenever we develop this policy, we involve everybody. We have the town hall, we have the grassroots engagement, all the information is from the society, from the association, because they're concerned about the people. But yet, when we have ready and endorsed by the parliament, nobody would worry about that. Yeah, so this is the thing that, okay, so this we look at the global, why is everybody talking about AI, where we are at the moment. Of course, number one is US. Yeah, so even though you're not happy Trump is coming, but when we're talking about AI, we are not talking about individual. Trump is representing the US, and we have the diplomatic way. We don't want Malaysia not being professional. So the way that, if we're talking about Gaza, everything, that is another project, but we have been firm. But when it comes to diplomatic, when it comes to respect the country, because we want to learn from them on AI, because they are number one. We want to have the skill, we want to have technology, we want to get revenue working closely with them. Because we have Microsoft here, we have NVIDIA here, now they're sharing with us. So they are number one. So we still need that. And then Singapore is number 2 in the world. Yeah? So, and where are Malaysia? Not bad. 193 countries, we are number 24. Yeah? So Malaysia is not bad. So, but for the ASEAN, of course, Singapore is number 2. When talking about readiness for AI, we are number 2 in ASEAN. So we can see that. So we are number 2 in, this is the Oxford report. Yeah? So where are we? When we're talking about number 2, we are the strongest, because we are very good in the governance. Governance include the AI, governance, policy and ethics. So we are good at that. We have the guideline, we have the policy,
but unfortunately, you're not aware about what we have done. Yeah, the implementation itself, and we are lacking on technology. Think our technology is 54. That's why we need the US. We need all the good country just now. Those are number 1 to top 10 though, to learn from research, to do research together with them. And data, we are not back, because we have numbers 74. Because last year we received about 115 billion investment on data center, for the cloud and also for the training. From AWS, Nvidia, from China, Huawei, so 115 billion investment on AI. So don't worry about that. Malaysia, we are quite strong on that. Yeah. So at least now people ask you where is Malaysia, you can become the ambassador. Yeah. After this, whether. So okay, so we have a roadmap. I'm part of it. So we have developed this in 2019. Why this one is very successful? We have 26 strategies, 71 action plan, initiatives. And one, you know why that time? I have a good leader. KJ is our leader. That time he's the Ministry of Science, MOSTI. So during his session, we have 6 roadmap that we have developed within a year. So until today, I have a high regards on KJ. He's a very smart, and then we have, and then we focus on 6 areas. So one of the area that I'm going to touch today, AI governance and ethics. Yeah. So government focus on R&D, government focus on talent development, data, social. We're talking about the culture, and we're talking about commercialization as well. Yeah. So we have the 6 trust area, and we focus on 5. So one of it is very crucial. That is your area. That is medical and healthcare. So just now we're talking medical and healthcare and generative AI. We're talking about 21,000 million revenue from the health center, isn't it? So if you all not do anything about it, so what happened to Malaysia? So based on that, we are going to finish by 2025. I work closely with National AI Office. We developed the new plan, 2026 to 2030. But this time, please, maybe the past is past. But for this new one, 2026 to 2030, please download and read and try to know about it. Yeah. And then government is going to move on 5 core pillar, looking again all those areas, strengthen our data, talent development, our investment. But the area, they remain the same. We still remain the same area, still talking about agriculture, medical and health, and smart city, education, public service. So this one. So last time we have about almost 200 million budget for that one. Okay. So this is the status. Where are we? Because I'm sharing with you because I'm the head for this one. I monitor this one. I presented it to the parliament. So this all the I mentioned just now, all the 77 action plan. We monitor that one. We are achieving 75%. Yeah, so this is the status. So this all the 6 strategies, 6 trusts that we have that one. So we monitor it very careful. Yeah. So where are we as far as AI governance, regulation and ethics? So since last 4 years, very brief, I share with you when come to the government, regulation and ethics. So kita dah ada guideline. Because guideline is very important. Again, may I ask you all, took me about more than 9 months to develop this guideline for everybody. PMX kata AI for all. How we want to make sure that our people is safe. Our people aware about AI. And they know what are the do and the don't. So okay, with the team we developed the AI governance and guideline. It been endorsed in 2023. How many of you have read this? Because this is your guideline. Did you download it? Did you read that one? It's launched by Datuk Sri, our Deputy Prime Minister. Our concern, we want you all to be safe because we want our AI that ever you use is safe for you all. AI is not harm to you all. Did any of you, as a citizen of Malaysia, as a professional people here, you are Malaysian service of the government, did you read this one? I'm part of the policy maker. This is very important. All the countries, 70 over country, have developed this guideline for their people. So please, in future, whatever government do, please take an effort
Become a good citizen. Read whatever government have done. Its initiative is for you all, guide you all. I will share with you the importance of this one afterward, few slides, so that you're aware. Yeah, maybe I'm too busy with national, I'm too busy with the KSU level, too busy with the regional and global level. Maybe I forgot about the grassroots, because I cannot encourage the grassroots too much, because that is the authority of the department, we have all those level of authority, yeah. But I can share with you, and we have established Ministry of Digital in 2023. That's why we have the Ministry of Digital now to help on AI. And to ensure the revenue that we can get. And we have launched the public sector AI guideline. You are the public sector. Are you aware about the guideline? Yeah? So many things government have done. You are public sector. They have guideline for you all. How to use the AI. How to be ethical for AI. Yeah? So I can see it's a very really very quiet. So it shows whether you aware. Or maybe this is your first time aware about all this document. Very important, but we make it very simple. And we also have the Malaysia cybersecurity. Why is very important? Afterward, I share with you why it's very important. I will give you ethics issue from cybersecurity data and also from PDRM data about the fraud, about the scam. What happened to us? Yeah, and we're talking about also National AI Office now in August. So whatever I've done for the last 4 years, I hand over to National AI Office. Now the National AI Office is doing the coordination, yeah, because last time is under MOSTI. And then we have data protection privacy law. So kita dah review. So now we have a new one because the previous one tak ada privacy data. So now we have review with the new one. Kita dah masuk element of AI. And we also have launched the omnibus. Anybody know what is omnibus? Data sharing. Because AI we require a data, good data. Baru kita kata intelligence. So if the data is not accurate data, we call it stupidity. It's not intelligent, it's stupid. AI, the system is become stupid system. Yeah, so it's very important. Because of that, our KSN have, together with My Digital, have introduced data sharing. You all now, in the Ministry of Health, private, you have to share your data to come out with a very good data. But of course, we have to follow the level of authority. And we have the online safety. So all this has been introduced. We have done for governance and regulation. So whoever in charge for data protection, because whenever you're patient, you have to know about this. When you're talking about data you want to share, you have to know what are the data sharing for public sector, because Ministry of Health is public sector, kan? So it's very important for you all to know this. So budget, because of that, so it's very good. We got 5.6 billion budget this year, and 13 billion we have talking about the investment. And we're talking about almost 7,000 new jobs. You all worried about that my job are going to lose. But AI created almost 7,000 new jobs. And they're talking about now, about 50% corporate leaders have used the AI. Yeah? So embedded in their strategy. So that's I've done my part. I share with you all why it's very important. We have the guideline on ethics. We have the guideline on all the regulation to protect our nation, our people. So now we go to ethics. So what is ethics? Huh? Ethics usually is our value, what we believe, the AI system, what we believe in AI system. What is the value that we want to create it from the AI system? So because you want to have AI as part of your assistant, but can you visualize what are the machine that I want to be? We are the one who make decision, because we are the one who train the AI. So when we train the AI, what the AI that we want? AI yang can control us, or AI can we control? But people are so scared that AI will control us. But that's where we have to really understand about AI principle. So that's what I mentioned just now. What are usually the AI ethics, we're talking about the good society. Talking about that. So definition of AI, we're talking about, there is a framework, right, to ensure whatever the AI system that we develop must be safe. Safe to us, safe also to the environment.
So it's not harm to us. So that means whoever system that we're going to develop for AI, but one thing about this AI, we only know whether our AI system is ethic ke tak ethic after the system completed. Am I right? Because we use the right data, so we only can know, people will ask, when we know that our AI is ethical or unethical? After kita dah develop the system. We have invested on that. So that is very crucial for us. That's why we have to do a lot of research. To do the research that we know that whatever data we use is the right data. So we make sure that means whoever the system we attend must be governed by the behavior. So I explained to you the same. But now our concern is not much on how our IT people develop. No, our concern is how to ensure what we plan to ensure what we get. That is our problem now. So whatever AI system that we want to have, they want to use, align with what we want to do. So that is our, we are from human resource. We want to do recruitment. Okay lah, I want to use AI. I want to adopt AI to help me to do the recruitment. Because I'm from HR, I receive 500 applications, but I don't have enough staff. I'm using AI to help me. But what you want AI to assist you? Which task? Recruitment is a very big position, but which task that you want AI to, so that is fair. When it comes to the screening, when it comes to the interview, it's fair. Yeah, so you have to think about it. That's why we're talking about who somebody must be responsible for that. And then just now I mentioned just now. So of course AI from the internet provide a huge benefit, and also they also introduced a lot of risks. So 9 out of 10 organizations experience ethical issue. Because of the AI system. Because majority of them AI is quite new, they are not familiar. How they understand about fair, for example? How can I know that my AI system is fair? If I not really understand about the system or the information. So they have to look into that. So, okay. So this one I give you some. Let me go for this one. This one is back to the ethics. Now you understand about the ethics. So this is positive. So now it's happened. What if our AI predicted? Just now I mentioned to you the technology predicted that cancer. We have the cancer, and then we spend a lot on the treatment, and we are worried because of our moral down. We worried about that. But at the end of the day, it stated that there is no cancer. This happening, and they sue the company who made the treatment. So it's happening. So we have to know. And so the doctor cannot simply use the AI and simply mention that yes, we predict you have a cancer. It's a case. They are now go to the court. They're taking about millions of dollars to sue because of their punya moral, because of family affected, the family, everything. So how is it? And then identify the criminal. Is there a criminal? But usually it's happened in US, for example. Especially when it comes to criminal, they always go to the black. The AI system is always go to the black people. But definitely, the black people is free, for example. So there is a bias, because they use all the information about the black, but it's not. So what happened if they talking about sentence death for 10 years? After 10 years and discover, no. So what happened to that? So this is the thing that we are talking about, AI ethics, and then we're talking about if you are taking the children and AI predict that you as a parent, you have problem. Because of that, you need require somebody else to protect you. So this one is considered positive to us, but is unethical. Am I right? So we have to think about it. And we're talking about what if they are doing the AI system in the traffic light and there is an accident, and the system forget to include the wheelchair. They put the car, they put the motorbike, everything, but wheelchair also part of the object of movement during the traffic light. So when the thing happen, somebody hit by the wheelchair, somebody ride on the wheelchair, who's be responsible? Because AI cannot do anything. So this is the thing, you all have to look into that. And then, okay, so this is some examples. So when it comes to the black box, and then you all support staff, sometimes I'm a professional. How this black box work? Especially in the nowadays, people talking about agentic, people talking about quantum, but in that system, we get the data daripada
generative AI, from your voice, from your face, from this meeting, for example. They use that to develop the AI system. But at the end of the day, when the content is there, who's accountable for that? Who you want to see to be accountable? But the data, you get it from the deep learning, for example. You get it from the machine learning. You get it from generative AI, your voice, your facial. But when you get the system, who accountable for that? So if something happen, so that's the thing we're talking about, the black box, the ethics. Because of this one, I'm giving you some example. The bias discrimination happened 2021 in the court case. From that time, Malaysia baru talk about our roadmap. It's happened. They're talking about that. They're talking about the AI system. Whoever the scientists, the engineers, AI engineers is not fair. They are not understand about the fair. When they come to court, they're not really in the system itself. So they have a problem. What the problem is, and then they go and mention this now because the AI is frequent. Look at frequency. So they always look at when come to the loan, always the white people go for the loan, not the black people. So the AI taking is a white. So that one is considered bias. Same goes to the woman, for example. Go for the credit, MasterCard. Wherever you are woman, you always can get less credit, even though you have a higher position. So they're talking about the gender biasness. So whoever developed the AI, they have to know about the ethics, because it's a very crucial, because when you get lower, so your interest is very high. So if you go for the loan for 10 years, how much interest that you can save? So this talking about the AI ethics as well. And social as well, deep fake. So what happened in our bank balance now? This happened. One of my friend just retired, and then go to the system, want to withdraw the money, gone. 130,000 gone. So they go because there's a scammer, and they used to try to trick the people, because they're coming with the balance, and they use the voice, and also they're talking about the video call. They thought there's deep fake. The chief financial officer talked through the video, and they give about 25 million, then gone. So this is the real case, happened in February 2024. So what happened to Malaysia? Okay, Malaysia, we always refer to cybersecurity Malaysia. You know what are their roles? Anything about ethics, about fraud, you go to cybersecurity. They are the one who do the reporting everything. In Malaysia, 500 incident of ethics per month. Mainly is the fraud related to scam. So for this year, in quarter 2, in July, this is the recent one. July ni sampai September, 2,500, more than 2,000 people talking about that. And go to the PDRM, our police, Royal Police also statistic mentioned that January 2025, 47,000 cases involving about 1.2 billion from the scammer. So you can see that how is AI. So just now your team, you're talking about AI is a better, is a smarter life. You all believe in that? Your team? Are you believe in your team now? If you don't really look at the ethics based on this case, and your team today, you think AI is a better in the future, bright for your life. But this thing happened. What you want to do? Yeah, so this is the thing that you all as a citizen of Malaysia, you have to be aware. You have to also be look into that. So this also the child safety as well. It's also happened in 2024, whereby 14 years old, depends on AI, because the parent is not, nowadays parents can in the school they have AI, and parents those days from the urban area not really open to AI. So they don't know where to go, and they depends everything on AI. And because they stress, they ask AI, what should I do? So AI mentioned this is the real case, kill yourself. The reason is because they believe in certain country, example like in South Korea, and certain they believe in the second world. Your second life is better. So the children want to go for a second life, get rid of the stress, and kill himself, 14 years old. So the parent sue the devil. So who's going to be blamed? So this is a real cases. This all the ethics, AI responsible. Who responsible for that now? The parents not knowing about AI,
get and then to allow the children to dependent on AI. So this is the thing they look into that. So this one is very brief because I won't. Am I on the right time now? Okay, yeah. So like we got Malaysia government have endorsed. If you look at the guideline, 7 principles. 7 principles that we have a Malaysian. We have to look into. We have to be fair. We know how to be fair. There is no discrimination. So that means whatever. So that means in healthcare, fairness. When we do the training data, unrepresented the woman. Our data to not present the woman, always the men, not present the elderly, minority patient, because sometimes the patient is they always look at the urban hospital. Those are very rich patient. They look into that. So the data is become not the same. It's not looking at the whole majority of data. So it's become biased when you do the diagnosis, so you have treatment. So this is the data that you have to look. Safety, poorly train the AI, and then they're putting some, as I mentioned just now, like the cancer. Usually they are not a cancer patient. There is at a risk. Data privacy, sensitive health data. For your information, when talking about data, public hospital, the data can be shared. But private hospital, this talking about the law, you all have the right because you pay for your service. But for the government Malaysia, they have the right to use your data, but for the diseases, for the good reason. So government have the right to use the data. And you go to because you are using government services. But government also have to be in transparency to you all for what reason they use for your data. And we're looking to sustainable. And now we look at the urban hospital because private hospital, because hospital and government pun ada private. Like UKM, the wing also they have a private wing. Am I right? They're sharing now public and private. Not consider UKM, UM as well. Even though you're talking about public, we don't have. But data is your patient. Sometimes they go for government because save cost. But at the same time, they also register as a private patient as well. So the data, how you want to split between as one patient, but the data is for both. So this is the thing that you all have to think about it. And then we're talking about accountability, when time to about who's accountable for that one, and then just now about the transparency, transparent. So whatever it is, whatever happened, you must be transparent. You have to know where are the source of the data and whether the data can be accessed. And then you can explain for that one. And talking about human-centric. This one human-centric is very important when it comes to the ethic. Why? Because that's where the people sit. AI will take my job. Because in the AI system, kita ada human in the loop. Because kita kata AI is to help us. But to what level that we want AI to help us? You want to ask AI to do 5% of our job? Or want to do the task for only 50%, macam doctor just now, surgery, mungkin doctor will take 50% to do the surgery. Another 50%, they go to the AI. They call it human in the command. Same goes to the war, for example. They use the war. And at the war, they use AI to do the attack. So that maybe 50% is the AI, another 50% is the command from the whoever the lieutenant. So there is always have a human in the AI system. So you all have to remember that. So there's no other AI system, we just leave it them alone. There must be a human. That's why we call it human in the loop. So now I go back to the ethics framework at the global. We understand about Malaysia. Now to the global. You look at when I partly involved in UNESCO, come out with the ethics of the world. So we started 2016. Because Malaysia that time because ada roadmap lagi, but 2016 Japan have introduced the AI ethics. Japan have introduced the and OECD. 2019 they review that one, and UNESCO have recommend the AI ethics. You can read that one. It's everywhere. You can Google. And World Health Organization WHO also have the same year when I also involved in this one. We discussed all together with 190 countries, endorse this one. Also have a principle. They have the principle of AI in health. And we look at 2024, World Health come out with the new guide on the AI ethics as well.
So that means the World Health Organization also aware about the AI ethics for the health. They come out with the large model to look at the AI. So this is what the global, I won't go very much, just want to share with you what the global have done. So you can, because you can access to this one, they're looking into the global level, 190 countries are endorsed to AI ethics. Knowing for all those issues yang I mentioned tadi, at global, not to say don't global, so 193 countries we have endorsed, we have this ethics. So we're looking at how to protect the human rights, our dignity, so that we are not overruled by the machine. So you all don't have to worry why Malaysia government tak buat apa-apa, but actually government have done a lot to protect you all. And we come out with the policy action. So in the policy, in the ethics, how the governance look into how the environment, ecosystem, gender, education. So now we address about ethics. Example, the environment. We're talking about data center. So our data center also must be consider is green, because people say if you want to come data center, we use a lot of water and electrical. So this thing, and they come out with the policy area, and they have 10 principles. For Malaysia, just now I mentioned, we have agreed to take the 7 principles. I think due to time, I won't explain very detailed, but if you're interested to know more about ethics, please read, because all this document that have been shared is all in the Google. And then the core value, why the global looking into this, they look into the standard, especially in health. What standard you want to use? How we want to harmonize the standard? Data is all over the world. You share. You share the data from China, from when we develop the system. But how we want to harmonize that between Malaysia, between ASEAN, harmonization of the standard, AI standard. And we're looking into the human rights protection and also the trust. Because do you all trust AI? Today, how many trust AI? You all need. Can I see? Can you all raise out your hands? How many of you trust AI? Tadi fraud, tadi dengan PDRM kasi issue with the more than 1,000 and 1.9 billion loss. Do you all still trust AI? What do you think? When I did the survey with the government service and also the people, 87% don't trust AI. Because of that, from that figure, we have to do a lot of things. We have to come out with the review, the act, we have to come out with the data sharing act, we have to come out with everything to build up the trust so that our people can trust. If your people don't trust and you don't want to develop AI, you don't want to use AI, so what happened to the country? We don't want to become the third world country, am I right? And you all put in hospital, so you don't want to use AI because you don't trust AI. You don't want to share your data also because you don't trust AI. So that one is not good. That's why we're talking about enhance the trust and global cooperation. We need that because of course just now I mentioned Malaysia number 24. And we have other countries is good than us in the health, for example. We can go to Australia, we can go to UK, we can go to China because they are very in the high level. So we can share with them when it comes to the AI issues, ethics or AI technology. And we're also talking about the diversity, we're talking about the culture because in Malaysia, when talking about AI, so we have so many culture, diverse culture. So you also can refer to OECD just to share you the world now is all talking about the ethics, not only us. So at least we know. So when they're talking about the ethics, they also look at the health because ethics we're talking about the human rights and the value. And then also I mentioned just now WHO 2021 lagi. They dah talk about the ethics to protect autonomy, to protect the human rights, and to foster accountability. Ensure, so that means the World Health Organization have addressed the ethics, and then the reason one last year they also have introduced another one review the guidelines to cater the LLM. So you mentioned here they're talking about diagnose of the critical care, patient guide use, clerical, administrative tasks, medical, nursing, education, scientific research. So now if you say you don't have anything, you don't have the guideline, it's not true. Semua dah ada dah. What else that you want? In fact, not only Malaysia, the world have prepared all the guidelines. 2021 dia dah kasih guideline. 2024 dia kasih guideline. So, but we are here still not knowing anything. So now I would like to advise you all after this, please do a little bit of reading.
I know that most of Malaysian people, they don't like reading. Yeah? But this is the one that you have to do about it. Mungkin my lecture also is a little bit boring because I'm asking you, there is no proactive action. So I try to skip faster. And that one, ASEAN also. Because I'm part of the ASEAN members, we also developed the AI guideline and ethics. So now because we're talking about ASEAN 950 billion revenue, am I right? How we can generate the revenue from health. Health pun nak duit juga, isn't it? You want to get money, if not you can get your job. So for Malaysia, 450 billion today, for by 2030. So what is your contribution? So you have to know, so because of the ASEAN also we come out with the guideline so that we can work closely on the AI. Right? We're talking about 7 principles, same like what Malaysia have. Right? And then because of that, because now responsible, all the ethics is good because we are very aggressive at global, national, good for us. The Secretary General of ASEAN last September have announced Malaysia going to be the lead for ethics, going to be the lead for the responsible AI. So now every 11 country, now ASEAN itu 11 kan? What another one? So you are aware about that. So Timor-Leste, they are very nice. They work closely with us. So all of them now, they're looking at us in the sector. We have 5 sectors just now. Definitely they will come to you all. They get advice because as far as responsible AI, ethics, the one I explained to you all just now, all the 7 guidelines, they will come up to us for advice, for the research, for the talent, everything. Because we're going to lead them. If they come to Ministry of Health and you don't have anything, you don't know anything, what happened? What happened to your ministry? So we cannot perform at ASEAN. But at the same time, they have acknowledged our contribution. They dah put us as a leader. So now you all have, because of that, when your boss, IT, invite me, I said, okay, that's my job here. I want to make sure that you all know what is your role when it comes to the ASEAN. Yeah, because not only at national, at ASEAN level as well. So Malaysia will be the lead, and you can look at we have prepared that one. So this one very brief, I think about 5 minutes I can finish. Now people will, dulu we're talking about guideline. Now we have moved to the act. Now every country have to move with the act. Why act is very important? Because all this research just now, we dah move about the guideline because it's all voluntary. Guideline is voluntary. Semua is voluntary. Standard also voluntary. Now they go towards the hard law. Hard law is the act. So EU is the first country yang impose the act, followed with the South Korea. Now whatever your AI system that you develop or you use, if they find it is unethical, there is a punishment on that. 30% of your return of investment. You'll be accountable for that. But Malaysia, we don't have the AI Act yet. Yeah? So this one is just to share with you. And Malaysia, we have this one. So I hope after this you all download it and understand that one, yeah? Because we have 3 guidelines for the end user, for policy maker, and also for. So for Malaysia, we have 7 principles. We talk about fairness, privacy, inclusivity. Inclusivity, why I put it here? Why not in ASEAN? Because I argue when I went to New York, represent Malaysia, we have to look at the perspective of Islam. When you look at all this one, they're talking about their act, EU Act, South Korea Act. They introduce it. For us, we are Islam. But all this one, fairness, safety, privacy, inclusive semua, is nothing new to us. Can they use our own Al-Quran based on our Islamic perspective? Why we have to follow them? Because our Al-Quran is there forever. We're talking about the safety and harmful of our people. So why is that true? So now we try to fight that for them. When it comes to this ethics, please refer to our constitution as well. Yeah, so that's why we're talking about inclusiveness. We want the world outside there, the Western, to recognize our constitution. You know why I emphasize about this one? I went to Australia. I just came back from Melbourne just now. Now they dah change everything. You go to the toilet, even though now they have 3. One is for the human right. One is the male. One is for the female. One is for the whatever you wish to. They mention you wish your wishes. Yeah. But our religious, can you allow that? No, isn't it?
So this is the thing, when the AI system happen, what happened? Same goes to it's the world. So we are Malaysian, our agama is Islam. I have to protect that one as well. So that's one is talking about the ethic as well. So ethic is very crucial. So I went to JAIS, I went to Hakim, limited research on ethics. But example, like now they have another system. I just want to share with you before I end. How many minutes I have? Because I have working on 7 years on this one, but only have 1 hour with you all. 10 more minutes, yeah? Okay. What happened in South Korea, in Germany? This is the fact. The people, they don't want to marry now. They have a loneliness AI system. They bought it for 10,000 US. That is their partners. And they leave it with that. If their husband passed away, if their boyfriend, imagine boyfriend, they cannot get it, especially the Korean. Now you can see so many handsome guys from their entertainment, but they can create the voice, they can create the face through the facial, and they have the people. They have the boyfriend, they have the husband, and like in German, most of the women, after 25, the children 25 years old, they leave the house. So the parent alone, parent need help. So now all depends. 60% of parents depend on AI partners. They call it AI partnership. So, and they have their boyfriend, husband throughout until they die. But in our Islam, can you allow that? Where is our qada dan qada? If our young generation go and bought that, and when maybe they like all those Korean heroes, they don't want to get married, what happened to our umat? Umat manusia, is it right? I don't want to get married. So what happened to Korea now? In fact, the government of Korea facing that problem. Those are 40 years and above supposed to get married. They don't want to get married. And they have problem with the young generation. In fact, now the government offer 300,000 for those who want to get married. If you married with the Korean guy, you get 300,000. Your family. That only during the treatment. And they take care of your family. Because they need the young generation. They need the people. Because there are so many technologies. But they don't have the people to develop their country. So this happened. This is the impact of AI. So this is the thing that ethics is very important for you all to know that. Yeah. So I don't want to go that detail, but how important is that Islamic perspective as well. We look at the happiness, you know. So I think maybe the men and the men they don't want to get married because they have all the AI partners as well. Yeah? So it's happened in South Korea. So in the guideline, a very brief. This is very important. You all tak download. That's why I little bit not happy because in the guideline, we all our team dah mention the do and the don't. When dealing with AI, this is the thing you have to know. Since when we launch this one. What you need to do. You have to understand your need. What you really want AI for. AI is assistant. You want to have the task to help you to do your task. So what you want, and then you have to explore. Did you explore about AI? That is your role. You have to explore. Nowadays they're talking about generative AI. Dulu AI, non-generative AI. And now it's coming agentic AI. Lepas ni apa tahu? Quantum AI. Kalau you all semua tak tahu, what happened to you all? Anak-anak lebih pandai. Nanti anak-anak they want to refer to you because the mother dia tak tahu anything. And if anak-anak too dependent on AI, what happened tadi? They kill themselves. This is the thing. What is as a parent? What is our role in AI? We have to know about that. Yeah. So this is the thing I'm talking about you all. And then data, you need to protect your data. Adopt the guideline. There are so many guidelines. Upgrade your skill. Now you have to do. Government putting now, how many million? 3 billion. Upskilling and reskilling. Please use the money for upskilling and reskilling. You go to your department asking for you to, I want to know about AI. You all dah, any of you dah register on AI untuk rakyat? Mesti kan? Tidak, because now, but that one we target about 5 million. But until today it's only 1 million. Tak reach the target. But we do it for upskilling and for you all to understand. And then benefit and investment. So I want you to invest in AI for your children. Next year, the school dah primary school dah talking about AI. If you still just don't care about AI, your children is smarter than you all. And you want your children to face all those ethics, that the fraud, the scammer, everything that I explained to you all, what you're going to do. Yeah.
So this is the thing. And the don't as well, I list down what you shouldn't do. Don't estimate the complexity of AI. With the quantum AI, I think our IT people now, maybe it's not for this session. If I share with you, agentic AI is scary. You know, so what is your responsibility? We look at the next chapter, yeah? And we look at it, neglect our data, we share everything data. But data ni, I'm also worried about mall. If you go to the mall, sometimes you feel, they ask you to fill up. You want to buy something very comprehensive. We shouldn't give the data. And what they say, if you don't fill out the form, you don't have to buy the equipment. So this is the thing that government have to do something as well, because it's too detailed. They ask about your location, they ask about your place. That is very detailed, isn't it? Where they should know your place, your phone number, everything. So government have to do about it. And then we look at the safety and our over-dependent on AI. I give you the issue of the children, 14 years children today, killed himself, and disregard regulation. You have to know about regulation. So Malaysia also have ISO standard, but this one is for those are from IT department. So I'm part of it. So Malaysia, we don't have AI standard. But for we become the P member, so we involve in standard development. So as per today, they have the management system standard on AI, risk management, they have the trustworthiness. Kita tak trust AI, they have all the AI system. So 33 system we have. You all can buy. It's only about 60 ringgit. 60 to 70 ringgit per, and then use it for your reference. And then we come up with the 36 AI lagi to help the ethics. And I mentioned just now the act. Now Korea semua dah coming with the act, EU dah come out with the act, and they're looking unacceptable risk. And then why is risk is very important? Why everybody looking into the risk? Of course, because of the ethics. Unethical ethics is coming from the technical bias, talking about the society bias, and also the impact. So because of that, we have to build the trust. So I hope I have covered as soon as for 6-7 years from your work within 1 hour. So at least at least your knowledge, not to say familiar, maybe increase a bit about on AI ethics. So with that, just take away about unlock the full potential of your talent. Refer to the guideline, understand more about AI system after this, and then work closely with the IT people, because they are all the expert. They can become your advisor as well, your resource person to go. And don't upload any sensitive data. Okay, I have to mention to you all, everybody want to have something free. Am I right? Canva introduced, it's free, I want to use it. DeepSeek free, I want to use it. Everything is free, I want to use it. But remember, once it's free, your data not being protected. If you do your work, ask the system to do your work, your task, who's accountable? Just in case the data is talking about very confidential data about your organization. So don't use the free one. Because they don't guarantee it for the data. Even though if you want to pay the free one also, at least they have the agreement. So please use the one, the system, either the Canva, AI, DeepSeek or Gemini, the one that approved with the IT department for your office work. Don't ever use your punya for the free one to use your office work. Please don't do that. And you give all the government data into the unnecessary partners. All over the world can access to that, because ChatGPT is the world, isn't it? Millions of people can access to that. And never accept AI is true now. And then we're talking about support. So together, I can ensure that everybody, when we under ethic, we can have a very nice stay, and don't worry about our job as long as you go for upskilling, know about what AI, the machine is supposed to do, and what is you supposed not to do. With that, I end my sharing. I have to, I as a policy maker, Peringkat as a policy maker, so we have developed this. If you want to ask anything, by all means, take this opportunity, not only for ethics, anything about roadmap, I'm here to share with you. Before I end, anybody want to ask anything? Or you all understand? Or maybe this topic, AI ethics, is not your concern. It's not very important. Okay, So you have the right. You are humans, right? You have the right to choose which information that you want, which information is important to you. So just take this opportunity to ask anything that you wish to. Any question?
Ada ke? Kau tak tanya you I ask you one question if you don't have. How do you know you punya system tu is wrong? Very simple question. You don't dengar tadi kan? Now I ask you back. Because this question to gauge, see whether you understand tak? My 1 hour punya talk tadi, I want to ask you one question. So anybody can volunteer. When do you know your AI is wrong, is unethical? Anybody can share with me? Huh? We have more than 100 participants here. Can anyone volunteer? There is no right or wrong. Be brave. Share. Yes. Assalamualaikum Prof. Saya Ahmadiyah daripada Jabatan Kewangan. Mungkin pada pandang saya bila berlaku kesalahan tu maybe dia violate the law lah atau breaking the law ataupun guidelines sedia ada. Macam mana you nak tahu? For example, like I kasih you example tadi, you kata you dapat cancer. Yeah. Suddenly after few years tak ada cancer pula. Tadi AI kata ada cancer. So that mean it's wrong. So how we can know? Yeah, there is no right or wrong. Just use our logic. Mungkin dia punya source of data lah ada kesilapan. Okay. So that's why that's the danger of AI system. When do the research, we can do the pilot. Am I right? We can do a lot of things. Even though AI kita ada sandbox, we do the validation, we do the testing. But it still happen juga. You know the case tadi? What happened? There is no cancer, suddenly cancer. The criminal, dia kata dia salah, tiba-tiba dia tak salah. It's happen. AI. So definitely the answer is for AI, you only can know after the AI system been adopted. Kalau kita tak adopt, kita tak tahu whether ethical tak ethical. You know? So the danger now is go to the IT people, data scientists, data engineers, and satu lagi apa? You all lah. User. Why you all? Because you are the expert of your task. Okay, teman tadi, I tanya you tadi, you why I ask this question so that to you understand. You are the expert in HR, for example, and data scientists will work closely with HR because you are the expert of the task. You have all the information and you know what AI that you want to perform, and you get the assistance from data scientists because data scientists they are not an HR expert. So that's where when come to the AI, because you also takut because your job nanti akan hilang. Sebenarnya tak hilang because you are the expert. Now you have to add your value, then you can give a right information, right data to the data scientists, to the IT people. Then you can come up with the intelligent. So nak tanya satu soalan. Macam mana pandangan Prof untuk big data dalam sektor kesihatan? Big data. Yeah. Okay. Usually big data role is very crucial. You know why? We need AI is intelligent if the data is accurate. How we want to get the accuracy of the data? That means before we get the accuracy of the data, kita kena perform big data dulu. What mean the big data? We have to take accountability to do the screening dulu. That's why I mentioned just now, the ethic, we're talking about transparency. One of the principle of transparency, what the meaning? Talking about where are the source of the data. Yeah? So the big data will explain to us where are the source of the data yang you dapat. Yeah? That is your role in the big data. From the data, they want to know who are the accountable for the data. To what year this data has been used. And then whether this is the right. Somebody must be accountable for that. Once they have get all this one, dah screening, dah get very clean, baru dikasih to AI system and take this system and train. So data scientists will do the training when they get this data from the big data management. So big data management is the consider the trigger part in terms of accuracy of the data. Kalau big data you tak clean, tak accurate, nobody accountable for that, and they won't call it, I mentioned just now apa? You don't call it AI. You call it stupidity. Stupid, isn't it? It's because stupid because you're going to introduce unethical.
Better you don't involve in, don't train AI. Kalau I mention to now, remember I show you, I share tadi, one of important kita sini, not the scientists or researchers. What we want our AI system to do, that we get whatever that we want to. Itu yang kita punya problem sekarang. So whatever that we want AI to do, we can get it at the end of the day. So that kita tak ada unethical risk. Yeah. So that one we have to do a lot of research. That's why government letak 1.6 billion tau, to do a lot of research. Why not you all take that opportunity, look at your task and how your task, what you want AI to do, take it into the system, together and work closely with IT, come out of the research on the ethics. On the governance, for example. Is it help? So big data is very important. You have to do the screening, you have to know the traceability of your data, accountability of the data, and explainable. You must be explained. Once you dah ada semua tu, baru you work closely and train your data. Kalau selagi tak train your data, then your data tak being clean up, the big data, then you can get a intelligence. So with that, I want the woman. So there's a gender kan. We're talking about gender equality. Alright. Assalamualaikum kepada Prof dan juga semua. Pertama sekali saya nak mengucapkan terima kasih kepada Prof sebab menyampaikan satu perkongsian yang informatif. Banyak benda baru yang kami dapat daripada perkongsian Prof. Kemudian, saya Anita daripada Kolej Sains Kesihatan, pengajar. Ada dua benda. Satu berkenaan dengan soalan Prof, macam mana kita nak tahu AI tu tak betul. Pada saya, kita as the expert in the field have to check and validate the information. So kita tak boleh rely on AI. Bila kita dah implement, adopt, kita check balik whether the information yang dipaparkan oleh AI tu betul ataupun tidak, dan kita sahkan. Kita sahkan. Yang kedua Prof, soalan. Saya ada baca, kenapa nervous pula kan dekat ramai-ramai ni kan. Depan student macam okey je, depan Prof kot. Muka garang ke? My face garang ke? Takkan. Okey, tak kira apa yang. Okey. Aduh. Okey, saya ada baca satu kenyataan Prof. Yang AI dia ada penyakit hallucination. Yes. Kan? That's why bila kita tanya ChatGPT kadang-kadang dia merepek-repek. Kan, dia keluar information yang tak betul lah. Kan? Contoh macam tadi Prof Ong kata tiba-tiba dia jadi timbalan Perdana Menteri Malaysia kan. Padahal itu orang Jaafar kan. Okey, adakah benar AI tu ada penyakit hallucination tu, ataupun dia sekadar menipu? AI tu dia pandai menipu. Dan adakah AI ni kemungkinan ada penyakit lain, kan? Penyakit berjangkit ke, virus, kan? Kita tahu komputer dia ada komputer yang infected dengan worms kan, dengan virus. Adakah AI pun akan kena penyakit ni? Itu je soalan saya. Okey, soalan lama sangat, I lupa nombor satu tadi. Anita, nombor satu tadi macam mana tu? I to focus on your question. Okay. Actually yang first tu macam saya nak menjawab soalan Prof. Bagaimana kita nak tahu AI tu menipu kan? Kita have to check lah Prof, betul tak? Have to check and validate. Okay. So they need a systematic way. Our IT people should know about it. Yeah, they are expert. But just talking about the policy makers punya view. Okay, we have to look at use cases. The more use cases kita ada, the better. Because kita bukannya developers, kita mengguna. So the use cases daripada negara yang dah dah develop AI. Because kita tak develop AI, so kita tak tahu dia punya technical behind the AI punya algorithm. So through the use cases, so now kita nak dapat dekat Ministry of Health, more use cases kita ada is better. Any issues kita ada, use refer to the use cases. So another one, that's where we have to do the impact assessment, preempt the impact sebelum kita train the people. So that means scientists and researchers now they have their role to do the impact assessment.
So we have the tools prepared by, I'm not touching on the risk, I'm not touching on impact assessment. Usually there is a tool for the teachers and all. We have the tools, metric, example like the fairness, What is your definition of fairness? Because that's why when we develop the AI ethics, we advise every country, you come out with your own guideline. Because ethics, you have your own belief, you have your own culture, you have your own religious. You cannot depend on the world, but world come out with the framework, but the country. For example, the fairness. So in that matrix, kita dah ada explain for the Malaysia punya perspektif tadi, what is fairness? How we define fairness? How we define the transparency? How we define the inclusivity? So every country, they have that. First is definition. So once everybody have that definition, that one kita boleh reduce the risk, mitigate the risk. We have to understand. And from that one, and from this impact, to understand the risk aja, the scientists, whoever the expert, they have more than, fairness aja, they have more than 40 indicators. Fairness in sex, fairness in religious, fairness in background, fairness in education, fairness in your health, fairness in your career. So many fairness. You have to understand all this one. So there is a tool, they list down what you mean by fairness. From the metric ni, kita tahu which one we use. So this is, I think, when you ask the question, that's what I mentioned just now. This is part of the data scientist. Kita as an end user je. So as long as the data scientist, whoever going to develop, Malaysia, we're going to develop our AI system, have to look into this. So we have the metrics, we have to know the measurement, and we know what are the metrics to use, to know whether, example, sex, my AI system ni, apalah pasal rural, orang people, for example, you're talking about agriculture, or you're talking about credit tadi. We always, because AI ni dia ambil frequency tau. Frequency. That means the more people put in, that's the answer for that. Tapi kalau frequency itu dia dah pasal, dia pakai also pakai for the white people je, dia tak masuk data for the black, bias lah. Isn't it? So now the data scientists, they have to know when. So that means there is a question. Did you look into the gender? Did you look into they give you some indicators. Same goes to the teacher juga. And when teacher want to do assessment, the assessment tengok student juga. Is a female student ke, background dia macam mana, is dia stay and dia punya background dia very rich family ke semua. They look into that to look at the fairness. So there's a system on that one to look when you before you develop the AI, there is a tools, but they link it to the risk mitigation and impact assessment. So I tak cover that one. So we all the country have that. In our system pun kita ada risk and impact assessment, how we mitigate when we want to know that is ours. For example, like you want to develop the loneliness, tadi saya cakap loneliness. It's wrong untuk kita punya culture. So we have to get our pak guru expert from Islamic to sit down with us to see whether kita ada encroach anything yang not luar daripada kita punya keadaan kadar. So did we do that? Tak ada. So that means kita punya ulama pun when come to the ethics, they have to sit down. They be responsible for that. I went to Jakim, I thought you have to be responsible for that as well. That means whenever come about this one, because they talking about the akta dunia, but kita ada akta perundangan Islam. What is our role? Kita tak buat. Kita kena take our role as well. So that means AI pun kita kena play our role in the Islamic perspective. So that means kita tahu this one tak boleh pakai apa semua. Kalau tidak nanti anak-anak kita, young generation, kita tak nak anak-anak kita tak nak kahwin, pergi boyfriend dengan AI, because dia dapat boyfriend dengan Korean tadi kan. It's happened. In Korea it's happened now. We don't want that to happen in, kita tak tahu, we give the money, pocket money to your children. But you don't save the money, and then dia pergi dekat Shopee, dia pergi dekat US, dia beli. Do you know that? And what happened in dia punya bilik? We don't know that. Maybe they have a partner in the room. But you check you punya son, you punya daughter, you don't know that, isn't it? So this thing happen in the, okay. So I hope I can, cikgu lecturer. Okay, is it okay? You can have, you can refer to impact assessment, all the indicators for all the 7 principles.
They're talking about safety, they're talking about control. Before you develop the AI system, what you need to look, what are the indicators so that you mitigate the risk. Risk mitigation dia panggil. Okay, so back to another one, hallucination tadi. Yes, it's true. Because nobody perfect. Kita human pun kita tak perfect. Now kita kata robot yang kita cipta, machine yang kita cipta, there is a technical. When it comes to that, usually it's technical error. Because for your information, for example, ChatGPT, you have tried tak? We all we have tried. After the most you use 4 times, lepas tu dia dah mereng dah. Panggil mereng. You panggil lunasi panggil mereng. Because just too much. You know why? Sometimes you punya question tu, maybe you're not aware, the system to not been trained. Because every system you use, macam ChatGPT, macam Canva semua, they have the date when they train the machine. For example, ChatGPT, the one that you use, subscribe, they've been trained in 2024. So 2025 dia tak been trained lagi. Tapi when your question tu, frekuensi tu dia boleh jawab. So lagi banyak you tanya, lepas tu soalan tu dia tak been trained. So because of that, they give you any question that they think of. Because they are not been trained. Because data-data dia, do you know that AI, they have the data juga. They been only the data yang accurate tu when they train in 2024. So you have to check dengan you punya developers whenever you buat the system, when you punya system you train your machine. Kalau the accuracy of the reason one you ask the question tu, mungkin you dapat better accuracy. Kalau sometimes it's something new, you can, I try tau. One thing pasal PMX kata, now semua menteri tidak dibenarkan pergi luar negara. So I test lah. Why PMC like this? Give me the reason why semua menteri-menteri tak boleh keluar negara. So I try Canva, I try Gemini, I try DeepSeek, I try OpenAI kan, ChatGPT, level yang 4-5 tu. Semua kasih different question. So why you talking about accuracy here? Why you talking about hallucination? You know? So what I did through our research, why? They protect themselves. Macam ChatGPT, they look into the claim, whatever is the data been trained, whatever the machine been trained, that is dia punya accountability. They're accountable whenever, kalau dia train in 2024, they're accountable on data on 2024. The rest of the data to you as a human being, you cannot take the accountability. Kalau you trust the AI, you're like accountable. If your boss asks you to do the job, but you too dependent on AI, but you didn't know your AI and your data is only 2024, so your data, your boss now is 2025. So you as a human being, you tak boleh ambil 100%. That's what I mentioned just now tadi, human in the loop. You have to know how many percent you want the data to do. Macam DeepSeek pula, through my research juga, what we do, they're more on the protecting. Dia takkan kasih dia punya say, sorry, we don't have this information yet in the research. Itu DeepSeek punya style. You can see that, you can test. So every developers, Gemini, they have that. So you have to know about that when you use the ChatGPT. Yeah, I hope I can answer that. So can I hand over to you, to the MC? I hope I share a little bit. But all those information I mentioned to you, dah download. The policy, the data, the act, omnibus ke apa, whatever I mentioned to you, dekat WHO ke because I'm part of it, ASEAN ke semua kita dah downloadkan. You all can access and you just read whatever that is available. With that, thank you very much. Kalau ada yang tersinggung tu, minta maaf. And in future, if you need any clarification, please contact me. Okay? With that, thank you very much. Majlis mengucapkan terima kasih kepada penceramah atas pencapaian ilmu yang bermanfaat sebentar tadi. Dengan ini, majlis menjemput Encik Muhammad Zahir bin Ahmad, Pengurus Kanan Jabatan Terlenyur Maklumat untuk menyampaikan cenderamata kepada Profesor Madya Dr. Aini Suzana binti Dato' Haji Arifin. Terima kasih sekali lagi diucapkan. Okey, untuk
program seterusnya kita ada sikit saja slot. Kami minta sikit saja slot sebelum kita berehat. Okey. Ada slot tambahan sikit daripada pegawai teknologi maklumat kanan kami, iaitu Puan Hana Salwani binti Muhammad Zaini. Beliau merupakan pegawai teknologi maklumat kanan, Jabatan Teknologi Maklumat, dan juga Ketua Unit Pengurusan Data JPPI. Ada 2 topi lah Puan Hana ni. Dan juga terlibat actively untuk kita punya HIMSS accreditation under DHU dengan Prof Ong tadi. So tea break talk, lunch talk lah kot. Tajuknya adalah Data and AI, what we are going to do now. Okay, dipersilakan Puan Hana. Minta maaf ya, lupa nak copy. Assalamualaikum dan salam sejahtera sahabat-sahabat yang dikasihi dan dihormati sekalian. Saya cuba isi masa ni untuk berkongsi tentang kerja-kerja ataupun perkara-perkara yang berkaitan dengan unit pengurusan data, iaitu berkaitan dengan data dan AI lah. So Jabatan Penyelidikan Pembangunan dan Inovasi ni adalah satu jabatan yang mana bertanggungjawab terhadap keselamatan data dan juga kita punya research lah. Okay, so boleh kita ke tajuk tadi tu, AI and data, actually berkaitan dengan platform iExplore ni. So iExplore ni adalah PPUM punya data safe haven. Okay, data safe haven untuk kita support AI nantilah, dan juga all the kita punya data warehouse. Okay. So berkaitan dengan AI simbiosis ni pun ada kena-mengena, yang mana kita hendak ada satu loop antara AI dan EMR dan juga our data warehouse. So nanti saya explain further. Agenda abaikan. Okay. So tadi bila Prof Aini tu bercakap tentang, sorry Prof Aini dah dekat sini lagi. Ingat dengar. Okay, Prof Aini cakap pasal ethics and governance. So kami di UPD, Unit Pengurusan Data JPPI pun memang dah bacalah all the documents yang berkaitan dan sebagainya, kerana antara kita dan sekarang ni kita tengah work hard untuk data safe haven for AI in medicine. Okay. So untuk pengetahuan, framework kita ada sekarang ni, kita berlandaskan 2 framework yang kita study ni, but actually ada banyak lagi framework, Kanada, Australia dan sebagainya. So kami look into NHS Digital 3 for England, dan satu lagi SAIL. So 2 ni yang kita tengok since 5 years ago lah sebenarnya, sebelum kita develop iExplore lagi. Okay, so dua framework ni, so we talk about ethics, we talk about data security, we talk about the framework of data safe haven tu sendiri. Okay, so dari segi governance and framework, untuk pengetahuan, PPUM kita ada polisi keselamatan data. So polisi keselamatan data di PPUM ni kita I think dah 3 tahun jugalah. So recently pun kita ada mesyuarat untuk kaji semula, kerana pihak UM hendakkan data kita dihantar kepada UM Data Safe Haven. So kita ada our own Data Safe Haven
pun ada data safe haven. This is all for research and for future AI lah. So we talk about no raw data, tinggalkan kita punya environment ke Okay, kita hanya hantar yang telah pun di-anonymouskan. Okay, kita tak nak ada maklumat pesakit kita langsung pada punya data safe haven lah. So itu yang kita tengah jaga. And kita juga ada governance dari sudut downloading, tak boleh download data, hanya yang telah mendapat research approval sahaja yang boleh akses data safe haven di nanti. Okay. Dan juga kita ada disclosure control checks lah dan sebagainya. So all this part of our research yang sedang berjalan sekarang lah dengan ya. Okay, data source, of course data source kita ialah data kita di hospital ni lah. So data patient kita, data peribadi kita dan juga segala secondary data. So kita ada juga konsep secondary data dan juga primary data lah. So basically apa yang ada dalam Explore sekarang bukanlah 100% anonymized, tetapi kita masih dalam bentuk pseudonymized. Okay, tetapi yang kita nak hantar ke data safe haven tu nanti adalah yang anonymized sahaja dan dengan certain governance lah. Okay, so pihak adalah kurang, ada orang ke sini? Okay, sebelum so, pihak dengan kita adalah berbincang dan sebagainya, yang mana sebelum ni kita agak strict lah. Tak ada kan? Okay, ada. Okay, senyap dalam bilik ni. Sorry, main je. Okay, so but we will achieve conclusion nanti bila kita dah siapkan kita punya research ni lah. So because dekat sana dia nak data tu accessible all the time by all researchers. Tapi kita nak juga governance yang menjaga ni based on our ethics. Okay, so as you all know, kita punya research di PPUM ni dijaga oleh research ethics. So research ethics kita punya policies is bila dia dah habis projek tu, dia dah tak boleh access data tu. But nak data tu shareable to everyone dalam data safe haven. So walaupun kita dah anonymous, kita masih rasa kurang yakin lah untuk have that data. Number one, IP setiap researcher kita dan juga clinicians kita, dan juga kita nak jaga data kita lah. So all this kita dalam peringkat research lah. I just want you all to know lah, kalau in future nanti you buat research di there is high possibility yang you all akan access data safe haven ni jugalah. Okay, environment capability. So dari segi teknologi tu memang kita sekarang ni kita dapat grant yang under punya research grant tu untuk membeli certain software dan juga hardware lah. Termasuklah yang dalam hardware tu GPU servers, Cik Yamin dah tolong untuk specs, dan software. So software tu dia akan cover all these capabilities lah. So capabilities ni mostly orang IT dan juga data science di JPPI akan gunakan lah nanti. Okay. Okay. So highly secure TRE environment ni adalah apa yang kita sedang kaji sekarang. So we have that compliance yang kita highlight to secure e-research platform. Output are subject to disclosure checks, and ada 5 safe framework ni, termasuklah ISO dan juga our policy. Okay. Dari segi governance and compliance, so all this nanti kita tambahlah yang research ethics, yang ethics Malaysia and also international ethics dan sebagainya. So kita akan, sebab sekarang tengah berlangsung lagi research ni, so kita akan kaji dan tambah lagi lah. Terima kasih Prof untuk today's. Okay. Okay, so dari segi user responsibility pun kita ada guidelines lah nanti termasuklah untuk researchers responsibility dalam penggunaan data dan AI. Okay. Okay, so benefit untuk iExplore ni antaranya ialah we want to support large scale and also high quality research facility data lah
untuk penggunaan research. Okay? Dan kita juga nak support AI, machine learning dan juga segala research yang perlu ada dan memenuhi symbiosis layer. Symbiosis layer ni adalah salah satu AI punya output kembali kepada sistem kita. In future lah ni, kalau tak nampak pun tak apa. Dengar je. So basically, dan kita nak juga protect our data privacy and minimize misuse risk lah. Okay, seterusnya current and previous study saya skip dulu. Okay, so ada beberapa limitation lah, antaranya kita punya governance dan sebagainya. So ini pun salah satu benda yang kita tengah discuss untuk make sure kita punya strict governance check ni dibuat lah antara kita dan nanti. Okay, so saya summary-kan kita punya alignment of health data safe haven kita sedemikian. So on the left side under principal box tu, so we have the governance, research ethics, data applications. So this is what JPPI jagalah sekarang, termasuk research ethics. Okay. Number 2, we talk about ownership of data. Okay. So ownership of data ialah berkenaan dengan security control and also the declaration lah. Do you all know that actually kalau you all nak gunakan data untuk tujuan publications dan sebagainya ataupun pengajaran, there should be a declaration sebenarnya, dan tak boleh simply guna data without declaration. Okay, so these are among things under JPPI juga. And then kita ada productions of AI. So PPM AI registry, proper use dan sebagainya ni, this one is under DSU lah, Digital Health Unit. Okay, Prof Ong tadi Okay, so under securities and servers is JTM punya governance. And then kita ada policy, so polisi keselamatan data, HIMS dan SMS dan sebagainya, and all the ethics yang kita dengar tadi. So data safe haven policies and governance lah yang kita sedang usahakan dalam research kita sekarang dengan point yang warna kuning tu. So kita belum ambil lagi research ni, tapi kita dah ada beberapa cadangan lah. Okay. So framework kita akan base kepada platform yang kita panggil iExplore tu. So dalam tu ada data warehouse, repository, ada machine learning and AI engine, ada API tertentu, and ada juga kita punya import to streaming ke data safe haven lah. Okay. So ini juga part of research yang kita tengah buat sekarang. So saya perkenalkan symbiosis layer ni adalah antara EMR kita dengan iExplore dan juga AI. So di belah kiri ada kita punya sistem lah, bukan EMR saja. Lab, risk, iMaternity, even iDiet, dan termasuk juga mungkin sistem kewangan dan sebagainya. Part belah kiri tu dia ada symbiosis layer dengan iExplore. So dalam iExplore tu kita ada data warehouse. So data warehouse tu part data curation framework. So tadi ingat tak Prof Aini cakap data kita kalau tak bersih dan maka hasilnya tidaklah boleh digunakan. Okay, so data curation layer ni very important framework, kerana itulah our data scientist akan semak sebenarnya data kita boleh guna ke tak dan masuk ke repository dalam bentuk yang boleh digunakan. Okay, dalam bentuk data warehouse yang boleh digunakan. So if you all, kalau you all sebenarnya tengok our data, agak risau tau. ada banyaklah kerisauan kita. So that's why data curation framework ni adalah untuk membersihkan data-data, make sure dia boleh digunakan nanti. Okay, ke dalam clinical repository. Okay, so ada clinical repository juga, and then kita ada ETL, reality pipeline juga di dalam tu, membuat cleansing dan anonymizekan. Walaupun sekarang ni kita tak fully anonymize lah, masih lagi sudo, tapi yang kita nak hantar ke tu yang fully anonymize lah. So kita ada data sharing pipeline, API kita panggil, dan juga feedback loop. Okay, so feedback loop adalah di mana apabila kita menggunakan AI tu, kita sebenarnya tak semestinya follow what AI said. Okay, so katakanlah dia bagi discharge summary tu macam ni. Doktor boleh kata I don't agree. Okay, with this discharge summary. So whatever dia feedback kembali tu, itulah adalah AI feedback lah. So so bila kita buat any research on AI pun, kita tak akan simply
orang kata bila dah siap tu try pilot, try run, buat silent test ke, kita tak semestinya kita boleh put on production. Ini kita cakap ni yang kita put on production. Even yang kita dah put on production pun kita masih ambil feedback loop. Okay, feedback loop ni ialah dari kita yang determine we can use or not use AI punya suggestion tersebut. Okay, so bila AI bagi feedback loop, this is where antara ML AI layer tu, predictive NLP dan sebagainya learn semula daripada feedback loop yang kita dah beri tadi. So between AMR dengan Explore ni tadi, kita ada security control lah di tengah tu. Okay, based on HIPAA, access control dan juga beberapa control yang lain. Boring ke? Kalau tak faham tak apa, dengar je. Okay, sorry, macam nak back. Sorry dekat kanan tadi, okay, dekat belah kanan tu implementation tu kan, so kita ada symbiosis production antara EMR dengan data warehouse. Data warehouse tu dalam Explore tadilah. Lepas tu LLM kita untuk data input feedback tadi dan juga learning the data, and also antara AI dengan usage in EMR balik in future. Okay, so future commercialization pun ada, tapi ni tak payah cerita lah ya. Okay, next. So inilah secara dasarnya framework symbiosis layer ni. So we have data creator box, kita ada knowledge layer box. Okay, and then ada production AI modules yang boleh keluarkan prediction, dan juga ada layer yang deep neural network juga. All this salah satu benda yang terjadilah semasa kita buat AI production ataupun AI project. Okay, so yang ni bawah ni ada sistem kita. So sistem kita ni ada data dia, sistem database. So sistem database ni dia ada data warehouse yang berkaitan, where kita ada data creation layer lah. So data creation layer ni yang nak bagi clean, nak bagi check. Okay, so kalau okay, dia akan jadi dalam repository tadi yang kita letak sebagai nama information creation layer. Daripada information creation layer, whatever LLM atau machine learning tadi also akan jadi part of knowledge creation layer. Knowledge tu pun ada creation layer lagi sebab ada feedback tadi sebab ada feedback tadi tu dia ada learning balik based on your feedback. So knowledge creation layer ni dia akan ada certain configuration, rules and also profile lah. Okay, so then barulah dia wujud di data warehouse tu sebagai data yang boleh dipakai untuk AI. Okay, dan juga untuk benda-benda lain lah, research dan sebagainya. So atas tu adalah beberapa platform yang kita keluarkan lah dari untuk data analysis, dashboard. Dashboard yang kita pakai di command center pun baca daripada data warehouse tu. Research database tu yang kita panggil Explore tadi. So analytics lain, maturing gate dan juga report-report lain lah mungkin akan datang ni. Okay. So ini dari segi circle pula workflow. So intelligent knowledge authoring atau knowledge creation layer tadi, kita ada all those experts lah yang bagi rules authoring, and then kita ada service creation layer. Inilah yang production tadi, interpret and reasoning. Okay, and then kita ada actionable intervention, adaptive user interface, supporting layer. So mining minds platform macam reporting dan sebagainya, dashboard. Okay, and then ada information creation layer. Lebih kurang tadi, cuma kita bentuk dalam bentuk cycle ni lah untuk pemahaman. So multimodal data activity location environment ni yang mungkin IT and data science work on. Hujung tu nantilah yang sebenarnya kita nak keluarkan hasil kepada users. Okay, so dalam AI ni ada yang straightforward, ada yang tak straightforward. Tapi yang kita yang kita jangkakan data kita bukannya straightforward. Mungkin ada yang straightforward lah. Contoh waktu menunggu, our data scientist dah predict dah
datang menunggu klinik ni akan datang dah lebih 2 jam. So benda tu straightforward sikit lah berbanding dengan involving decision ataupun pathway. So but back to Prof Ong punya feedback ataupun cadangan kita dalam perbincangan DHU, benda ni mungkin kita lakukan sebagai benda yang kemudian lah, at the beginning ni kita fokus kepada yang ringan-ringan dulu Tetapi walau bagaimanapun, having said that, in now, AI in medicine, dia orang dah start dah all the research yang difficult yang susah-susah ni. Kita ada research melibatkan cancer, ada research juga melibatkan pediatrics punya, apa dia panggil hari tu, lupa dah. Tapi all yang difficult punya AI ni dah pun ada dalam research sekarang. So that's why kami di UPD tak boleh menunggu atau menanti dan sebagainya. Kita nak kena ke depan jugalah untuk cuba terlibat dan membantu research ni. Okay. So ini yang pernah kita buat dulu. So daripada mind map user bagi mind map dia macam mana AI tu dihasilkan. So dia bagi mind map macam ni. Lepas dia bagi mind map, saya buat ni, terpaksa buat decision tree yang lebih mendalam supaya sistem lebih faham. Lepas tu kita come out dengan production rules. Okay. Bila come out production rules tu barulah ada knowledge base yang sistem boleh refer lah. And then baru keluar recommendation dia di hujung. Ya. Yeah. So ni tak habis lagi sebab daripada recommendation tu tadi ada feedback loop tadi. Remember yang kita cakap pasal symbiosis tu? So walaupun dah keluar kat sistem, doktor tak semestinya accept tadi atau user lain. So that's why you ada feedback loop dan machine learning kena belajar semula data yang feedback tadi. Okay, so ada 2 projek sebelum ni, back pain and also endoscopy. Semua pun nak kena buat decision tree yang betul lah. Decision tree ni pun sampai berpuluh-puluh kali ubah balik. So it's not easy project lah. So ni dashboard mungkin tak ada yang tak pernah tengok. Sekarang ni command center lah pakai, dan kita ada masukkan 2-3 prediction lah baru yang melibatkan inpatient, outpatient dan juga emergency. Tapi Dr. Syafiq kata kena tambah lagi rules. See, kena ubah lagi. So ada prediction tadi pun tak boleh pakai nampaknya. So we have to make changes lagi. So itu contoh. Okay, ni I explore platform. So atas tu kita ada berkenaan data plus. Data plus ni yang potential researcher nak gunakan lah untuk tahu apa yang data kita ada, yang potential untuk research yang dia akan buat. Kenapa kita sangat perlu sediakan ni? Sebab competitors. Sekarang ni ada Sunway Medical Hospital yang dia dah buka Clinical Investigation Center juga. Kita dengan dia ni berebut sponsor. So kita nak kena cepat kejar lah. So that's why platform ni kita tengah pilot lah dengan CIC sekarang untuk dibuka lagi. So ada function tertentu lah, saya malas nak go through. Skip. Okay. So yang kita nampak juga kita boleh commercializekan tu in future berkaitan dengan AI agent lah, sebab ada hospital lain yang pakai sistem kita. So AI agent tu nanti boleh juga jadi part of commercialization akan datang. Penutupnya, so kita tengah dalam study dengan on data safe haven untuk artificial intelligence dan research in medicine yang tengah berlangsung. Lepas tu kita ada bengkel juga yang akan datang ni, tapi untuk clinician lah untuk memantapkan lagi repository yang perlu ada. Okay, itu saja, sekian, terima kasih. Untuk sesi ni tak ada soal jawab. Congratulations to you all, have done a good job as well talking about data. How you align it to the omnibus data, especially when come to that one is for the public,
for you all to share. I'm concerned because how about you punya initiative to share with other university? Because AI kan, you all talking about Ministry of Health, USM pun ada data dia, UKM pun ada, and then they also have so huge data. And for the sake of the country, how you going to look at data sharing? And kita dah introduce open data kan, PM dah spend about 20 million on data science information. How you pun, I cannot see your punya initiative on, because nampak macam too inward. Not talking about the sharing. So that's my one question. Another one, I'm talking about private. Private dah tanya juga. We talking about competitiveness of our country. And then how data from private juga can be used together with the government punya data for the sake of competitiveness, so that kita can come out with a better AI system. So maybe you can share. Okay, yang omnibus tadi tu public data lah, especially kita sekarang ni public data tu is not considered our data, melainkan kita dah integrate dengan sistem kita. So contoh kita guna IoT home monitoring tu, kalau dah masuk dalam EMR kita, barulah considered sebagai data kita lah. Okay, so buat masa ni kita tidak bercakap lagi dengan data, contoh dalam Selangor punya smart AI dan sebagainya, belum lagi ada that communication. Okay. Berkenaan data sharing dengan hospital lain dan juga sebenarnya Satu Malaysia ni sebenarnya mesti dia ada keluarkan grant lah untuk projek LLM Healthcare Data Malaysia, yang mana sekarang ni ada beberapa private sector yang sedang cuba mendapatkan grant tersebut, yang telah pun berkomunikasi dengan UM untuk that project lah. So that project is basically nak buat macam dalam South Korea dan juga di Singapore dan juga di China. It's about our Malaysia sovereignty LLM AI for medical. Ya, yang tu projek yang under Malaysia, yang kita tengah cuba menerokai lah sekarang, Prof. Itu jawapan saya. Tak tahulah Encik saya nak bagi jawapan lebih. Okay, saya nak tambah, Prof. Sebenarnya kita dalam RMK 13 kita ada propose untuk nak buat AI untuk EMR ni. I mean dia across all the hospital university for first phase, dan baru kita akan tap in dengan KKM lah. So bila kita present tu ketua sektor minta supaya dia merge dengan KKM. So look like dia scrap off ataupun dia put aside the project dulu. Dia minta untuk work dengan KKM lah. So dengan KKM sekarang ni kita masih lagi dalam proses untuk komunikasi dengan orang lah, untuk align dengan their planning untuk AI punya development lah. So based on the workshop last time, saya ada talking to Dr. Ismat punya team lah, dan juga dengan Dr. Nadirah punya team. So kita waiting untuk dia punya signal lah, supaya kita boleh tap into dia punya planning lah, insyaAllah. Sebab tu nampak macam inward ni, sebab kita nak mantapkan our model first. So bila dia orang ready nanti, so kita boleh extend saja kepada universiti yang lain lah. Okay. Okey, kita telah tamat untuk sesi pagi ini hingga tengah hari. So lepas ni kita ada lunch break. Okey. Boleh datang semula ke Dewan. Kita akan start pukul 2.30. Sesi next talk pukul 2.30 oleh pihak KKM. Dan seterusnya, ya boleh hadirin sekalian boleh datang sebelum pukul 2.30. Dalam pukul 2 suku boleh ke Dewan semula. Dan jangan lupa scan kehadiran untuk petang, sesi petang. Dan lunch ada provided di luar, boleh ambil lunch dulu dan kembali ke Dewan pada pukul 2 suku petang. Boleh? Dan juga jangan lupa jemput datang ke booth kami, booth ICT, Minggu ICT di Plaza tingkat bawah. Okey, kita ada macam-macam aktiviti lah, ada quiz, boleh menang hadiah lah. Jangan lupa ada hadiah istimewa. Itu lucky draw. Cabutan betul laptop. Tapi nak dapatkan laptop tu kena pergi banyak scan barcode setiap booth kena scan. Collect dia punya scan tu, baru entitled untuk dapatkan cabutan betul tu lah. Kita juga
juga ada kuis online setiap untuk 3 hari. Boleh jawab kuis online dan dapatkan hadiah menarik. Terima kasih.
mohon perhatian, ada tak staff yang bernama Ainu Shifa binti Muhammad Fauzi? Ada sebab ada staff nak pass dokumen. Nanti ambil kat sini Okey, terima kasih. Okey, kita akan sambung untuk sesi petang Kita sambung Okey. Diharapkan semua hadirin sekalian dah berehat dan dah menjamu selera. Okey. Dan kita kembali dengan harap-harap dengan ada lagi semangat untuk petang ni. Ada lagi 3 sesi. Okey. So untuk teruskan program pada petang ini, tajuk talk pada petang ini adalah Enterprise Architecture Framework. So talk petang ini akan disampaikan oleh Puan Subashini, anak perempuan Pancanaden. Beliau merupakan Ketua Penolong Setiausaha Bahagian Pengurusan Maklumat Kementerian Kesihatan Malaysia. Telah berkhidmat di KKM dari tahun 2018 hingga ke tahun 2025. Beliau merupakan graduan Sarjana Muda Sains Komputer dari Universiti Teknologi Mara dan seterusnya Master in Management of IT dari University of Nottingham, Malaysia. Okey, tanpa melengahkan masa lagi saya menjemput Puan Subashini untuk memberikan ceramah beliau yang bertajuk Enterprise Architecture Framework. Silakan Puan. Okey, salam sejahtera, Dr. Tuan Puan. Ada tak doktor di kalangan ni? Saya bukan doktor saya pegawai IT. Okey. Saya telah berkhidmat di KKM selama 8 tahun. So terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasihlah kepada PPUM kerana memberikan saya peluang untuk memberi taklimat berkenaan Enterprise Architecture. Alright. Sebelum tu biar saya perkenalkan diri. Nama saya Subashini, boleh panggil saya Suba. Saya Ketua Penolong Setiausaha di Unit Perancangan Strategik dan Pengurusan Portfolio. So antara tugas-tugas saya di Kementerian Kesihatan Malaysia adalah pembangunan pelan strategik pendigitalan dan pembangunan enterprise architecture untuk KKM. Saya telah berkhidmat di sektor awam selama 23 tahun. Dan sekarang saya berada di grade F12 lah. Okay. So sebelum saya ke sesi taklimat saya, nak tanya, Tuan Puan tahu ke apa tu EA, Enterprise Architecture? Tahu ke? Tak tahu. Okey. Harap selepas taklimat saya pada hari ini, you all mendapat gambaran lah. Mungkin bukan sangat jelas tapi at least dapat overview apa yang enterprise architecture boleh bantu untuk PPUM. Dia adalah, saya tak nak pergi very detail sehingga you all nak draw dia punya diagram, and everything. Saya bagi satu penjelasan yang boleh difahami oleh Dr. Tuan Puan lah, sebab yang akan buat EA nanti mungkin bukan di kalangan antara Tuan Puan, mungkin di peringkat
Jabatan IT. Tapi tuan-puan kena faham jugalah apa tu EA ya. Okey. So kandungan slide saya pada hari ini adalah ada 6 perkara, iaitu enterprise architecture, punca kuasa pembangunan EA, hala tuju pendigitalan negara, pelaksanaan EA di sektor awam, MyGov EA dan enterprise architecture di Kementerian Kesihatan Malaysia. Okey. Okey, saya ke definisi enterprise architecture ya. So enterprise architecture ini merupakan satu pendekatan di mana ia melibatkan 4 domain utama ya. So ingat BDAT ya, BDAT. So dia merangkumi business, data, aplikasi dan teknologi. Alright. So melalui EA ni, organisasi dapat membuat keputusan yang lebih baik berhubung pelaburan untuk teknologi, perubahan, perkhidmatan dan inovasi organisasi. Okey. So apa objektif EA? Dia ada 3. Okey. Yang pertama, dia membantu memahami struktur organisasi melalui EA. Alright. Contohnya tuan-puan nak beli okey, sekarang ni tuan-puan dah ada rumah setingkat. Okey. Tuan-puan nak jadikan dia rumah 2 tingkat. Okey, sekarang rumah setingkat tu ada 1 bilik air dan 2 bilik tidur. So sekarang ni in future tuan nak bangunkan 2 tingkat kan? Tuan-puan nak 3 bilik air dan 5 bilik tidur. So dia adalah tuan-puan boleh bayangkan assist yang sedia ada dan juga ke arah 2B. Alright? Okey. Selain tu dia adalah untuk mentransformasikan sesuatu organisasi. Seperti yang saya terangkan tadi, assist dia macam ni dan 2B macam mana. So you all dah dapat membayangkan 2B itu dalam bentuk diagram untuk perancangan pada masa akan datang. Okey. Seterusnya, dia menjajarkan bisnes dan strategi ICT. Selalunya, bisnes kena datang dulu, baru tuan-puan boleh membangunkan strategi ICT. Bisnes kena clear. Contohnya, mungkin untuk PPUM, dia adalah terdiri daripada, dia adalah satu institusi di bawah KPT, Badan Berkanun bawah KPT. So dia bukan fokus hanya kepada perawatan pesakit, tapi juga ada elemen pendidikan, penyelidikan dan sebagainya. So itu adalah bisnes-bisnes di mana tuan-puan kena clear apa bisnes tu nak ke arah apa dalam masa 5 tahun akan datang. Okay? Baru tuan-puan boleh membangunkan keperluan teknologi yang merangkumi data, aplikasi dan juga teknologi. Okay? Seterusnya, punca kuasa pembangunan EA. EA ni bukan something yang tiba-tiba datang dalam sektor awam ni ya. Okay? Dia sebenarnya Perdana Menteri telah pun mengarahkan semasa Majlis Ekonomi Digital dan 4th IR pada 12 Februari 2025 yang ni yang baru berlaku tahun ni ya, yang EA perlu dilaksanakan oleh agensi untuk memastikan hasil inisiatif dapat dimanfaatkan sepenuhnya untuk kesejahteraan rakyat. Sebab bila tuan-puan buat EA, tuan-puan boleh nampak di mana pertindihan berlaku, di mana tuan-puan perlu reduce, eliminate certain things ke arah mencapai manfaat yang betul-betul mencapai visi tuan-puan dalam tempoh masa yang akan datang. Okey. So hala tuju pendigitalan negara. Okey. Seperti tuan-puan maklum, saya skip yang madani ni saya terus ke rancangan Malaysia ke-13. Rancangan Malaysia ke-13 telah pun dilancarkan pada Jun yang lepas. Okey. So dalam rancangan Malaysia ke-13 ni ada 6 perkara yang dititik beratkan, iaitu kehidupan produktif dan bermaruah, jejak karbon yang rendah. So yang ini tak relate dengan kesihatan, tapi saya ke slide seterusnya di mana salah satu tumpuan dan keutama dalam rancangan Malaysia ke-13 adalah reformasi kesihatan. Okey, reformasi kesihatan ni adalah salah satu pelan tindakan di bawah Health White Paper. Saya rasa tuan-puan dah pernah dengar pasal kertas putih kesihatan kan? So yang dalam tu perancangan tu dah masuk bawah rancangan Malaysia ke-13. So mana-mana projek ICT yang tuan-puan nak buat, kena pastikan dia ada dalam perancangan-rancangan Malaysia ke-13. Alright. So
itu yang dikatakan tumpuan kita adalah reformasi kesihatan. Okey. So inisiatif tumpuan RMK 13 ni, kalau tuan-puan tengok ni yang saya highlight warna merah, adalah menyediakan capaian mudah keseluruhan sejarah perubatan dan rekod kesihatan individu atau Sihat 360. So untuk makluman tuan-puan, terdapat 6 sektor yang telah ditubuhkan di bawah pasukan digital sektor. So 6 sektor ini merangkumi ekonomi, sosial 1, masyarakat, sosial 2, bakat, infrastruktur, keselamatan, pentadbiran awam. So melalui 6 sektor ini, JDN telah mengenal pasti 21 inisiatif dan 21 inisiatif ini telah dibentangkan kepada PMX. Dan untuk Kementerian Kesihatan Malaysia, fokus kepada kesihatan, kita ni di bawah sosial 1, masyarakat. Di mana inisiatif tumpuan kita dalam masa 5 tahun sampai 2030 adalah menyediakan capaian mudah keseluruhan sejarah perubatan dan rekod kesihatan individu, atau erti kata lain, penyediaan electronic medical records ke arah lifetime health record, di mana tuan-puan boleh mencapai maklumat rawatan, maklumat perubatan melalui satu platform bersepadu. So dia kena bekerjasama antara sektor awam dengan badan berkanun untuk mencapai ke arah inisiatif ni. Tapi inisiatif ni permohonan peruntukan dia adalah bawah RP3 RMK 13, di mana dia akan dibuka pada Januari 2026. Kalau tuan-puan mungkin ada yang tak tahu, dulu kan dapat duit baru you mohon permohonan kelulusan teknikal. Tapi melalui tata kelola yang terkini bawah RMK 13, tuan-puan kena mendapat kelulusan teknikal dulu dan baru boleh mohon duit. Dan dia ada satu tata kelola yang perlu diikuti, di mana tuan-puan kena mohon melalui pasukan digital sektor ni. Mereka lesen kesihatan kan, so kita bawa sektor sosial 1. So semua projek bawa kesihatan akan kepada sektor ni, di mana dia diketuai oleh Kementerian Wanita dan Masyarakat. So dia akan buat satu meeting di mana pihak JDN akan turut terlibat. Dia akan tengok sama ada projek-projek yang bawa sektor kesihatan ni dia dia berkonsepkan whole of government tak. Nanti saya akan terangkan apa tu whole government. Kalau let's say inisiatif yang tuan-puan buat tu, let's say PPUM buat EMR, Kementerian Kesihatan pun buat electronic medical records. Kalau kedua-duanya sama, dia akan cantas salah satu dan suruh gabung. Saya rasa dah berlaku dah tahun ni. Cuma KKM masih dalam peringkat perbincangan untuk memasukkan hospital yang selain daripada bukan hospital awam. Sekarang ni dia fokus bawah hospital KKM. Yang swasta badan berkanun ni dia belum ada dalam planning lagi lah. Tapi melalui yang sejarah perubatan ni, yang inisiatif ni, dia kena ambil kira semua. So kita perlu sediakan EA juga untuk perkara ni, dan perkara kita akan cuba buat dalam tahun hadapan lah. Nanti kemungkinan sesi libat urus tu akan diadakan dengan pihak PPUM juga. Seterusnya saya fokus kepada pelaksanaan EA sektor awam. So kebanyakan negara dia telah pun ada EA. Kalau sebagai contoh, Singapore dia ada framework dia lah. Singapore rujuk kepada Singapore Government Enterprise Architecture. Australia pula Australian Government Architecture. UK pula adalah UK Government Digital Service dan UK Government EA, dan dia ada banyak-banyak negara. So kebanyakan negara telah pun ada EA framework dia sendiri. So untuk Malaysia, kita punya framework EA dinamakan MyGov EA. So dia ada satu perkeliling khas yang telah pun diterbitkan, iaitu PKPA bilangan 1 tahun 2020. MyGov EA, di mana tujuan perkeliling ni adalah meneliti semula dan memperkemaskan sistem penyampaian perkhidmatan sedia ada, perkongsian data merentasi agensi sektor awam bagi merealisasikan penyampaian perkhidmatan digital berpacukan data,
pengoptimaman kapasiti sumber dan infrastruktur digital kerajaan dan meningkatkan kecekapan pengurusan pentadbiran organisasi. So yang ni adalah okey. Yang seterusnya saya nak terangkan adalah yang tadi whole of government-nya. Whole of government menggambarkan perkhidmatan digital bersepadu yang terangkum dengan berfokuskan keperluan serta ekspektasi rakyat menentasi keseluruhan spektrum kluster perkhidmatan awam. So yang tadi saya cerita whole of government tu kan, kalau kluster kesihatan kita kena ambil kira semua untuk mencapai konsep whole of government. So even untuk peruntukan nanti bila tuan-puan minta peruntukan untuk RNK13 untuk membangunkan sistem berkaitan EMR ke, dia kena berkonsepkan whole of government. Okay? Alright. Seterusnya saya ke seterusnya ya, strategi pendigitalan sektor awam untuk merealisasikan whole of government melalui pelaksanaan MyGov.EA. So tuan-puan boleh scan yang yang QR code kat sana tu. Boleh download lah MyGov.EA. Okay, dia ada dekat website JDN lah. Okay. So dalam tu tuan-puan boleh baca, memang panjang lah ceritanya. Okay. Tapi bila tuan-puan baca, tuan-puan kena faham apa sebenarnya. Dia ada 3 perkara utama je dalam perkeliling tu, MyGov.EA. Dia ada satu website tuan-puan, dia ada dah ringkasan. Fokus kepada rangka kerja MyGov.EA, metodologi MyGov.EA dan pelan pelaksanaan. Okey, ini 3 perkara penting dalam MyGov.EA. Okey. Okey. So, rangka kerja ini meliputi 6 perkara. Okey, iaitu visi MyGov.EA adalah mewujudkan enterprise architecture yang bersepadu bagi melonjak transformasi penyampaian perkhidmatan. Okey. Kedua, domain. So, seperti yang saya maklumkan tadi, ada 4 domain, iaitu bidat, business, data, aplikasi dan teknologi. Okey. Dan ketiga adalah prinsip. Ya, prinsip dia pun lebih kurang macam domain architecture. Keempat, metodologi. Macam mana tuan-puan nak bangunkan EA ni? Dia ada metodologi dia, tools and repository, tadbir urus. So, kita punya MyGov.EA ni adalah berasaskan konsep TOGAF. TOGAF is a well-known EA architecture yang memang diguna pakai di banyak negara. So kita rujuk kepada TOGAF. Okey. Okey. Tapi saya tak fokus, nanti you all tidur ya. Saya fokus pada metodologi je. Macam mana you all nak buat EA ni, mesti itu persoalan kan? Okey. So metodologi ni melibatkan 6 langkah. So dia start daripada permulaan, penilaian, penakrifan, pembangunan dan operasi yang saya kuningkan tu. Okey. So, daripada ni, okey, so dia dipecahkan kepada 3 fasa. Fasa pra-pelaksanaan, fasa pelaksanaan dan fasa pasca pelaksanaan. So, bila nak laksanakan, dia ada yang start daripada permulaan, penilaian, penakrifan, pembangunan dan pemantauan. So, dari peringkat pra-pelaksanaan, kita membangunkan amalan dan menggunakan repository MyGov.EA. Okey, yang ni semua saya tak fokus sangat. Dia ada explanation yang detail kat belakang. Okey. So yang ni PKPA bilangan 1 MyGov.EA. Okey, seperti yang saya maklumkan tadi. So dia ada bab-bab yang ni. So kalau tuan-puan berjaya download, bolehlah baca. Tapi saya rasa panjang sangat cerita. Saya terus kepada how you want to make EA happen. Macam mana nak buat? Alright? Alright. Pelaksanaan. So EA ni dia ada di peringkat strategi, program dan capability level. Okey. Kalau di peringkat strategi, dia adalah di peringkat bila tuan-puan bangunkan pelan strategik pendigitalan. Saya rasa PPUM ada pelan strategik pendigitalan untuk 5 tahun kan. Dia dibangunkan di peringkat tu. Okey. And then kalau tuan-puan nak lebih detail di peringkat program, maksudnya untuk program means electronic medical records. Okay, dia adalah satu di mana tuan-puan boleh buat dalam bentuk program. Okay, and then di peringkat pelaksanaan projek pula adalah peringkat projek. Peringkat projek means let's say tuan-puan nak bangunkan sistem sistem tempahan temu janji. Okey, yang tu di peringkat program capability level, di mana dia akan ada banyak diagram UML dan sebagainya.
Okay. Alright. So untuk yang peringkat strategi, dia ada beberapa output yang dihasilkan untuk EA ni. Kalau tuan-puan bangunkan di peringkat pelan strategik pendigitalan, tuan-puan akan bangunkan motivation viewpoint, landscape map viewpoint dan capability map viewpoint. Tapi yang penting yang dua ni lah, motivation viewpoint dan landscape map viewpoint. So nak tanya, PPM dah bangunkan ke yang ini? Dah puan. Okay, good. So from there, dia jadi base untuk pembangunan program EA di peringkat program dan juga di peringkat capability. Sebab apa-apa pun, bila tuan-puan membangunkan pelan strategik pendigitalan, tuan-puan kena bangunkan EA, Enterprise Architecture, yang melibatkan business, tuan-puan tu apa, aplikasi di bawah setiap business tu, lepas tu data dia, okay, mungkin ada grouping untuk data, and then dia punya teknologi, contohnya cloud, APIs, peralatan ICT, semua tu adalah di bawah di peringkat teknologi. So you all will align apa yang bisnes perlukan dengan keperluan teknologi tuan-puan. Okay. So bila tuan-puan ke peringkat segmen, dia akan jadi lagi detail. So dia akan keluar dengan business function viewpoint, business process viewpoint, technology viewpoint. Okay, bila nak lagi ke bawah, banyak lagi diagram yang perlu dibangunkan. So diagram tu tuan-puan gunakan Visio. So siapa yang tahu guna Visio? Dah tahu? Kalau tak apa, kalau tak pandai boleh belajar, dia ada courses online dekat Intan, semua ada course. So tuan-puan boleh belajar. Nama kursus untuk pembangunan EA ni menggunakan Visio adalah Archimate. Dia menggunakan Archimate. Dia akan tunjukkan dekat Intan macam mana tuan-puan nak lukis diagram-diagram ni. Alright? Dan kita ada notasi notasi untuk Archimate yang telah pun di-share oleh pihak JDN, di mana tuan-puan boleh pakai je untuk pembangunan EA di bahagian di organisasi masing-masing. Okey, bila tuan-puan ke capability level, okey, tuan-puan kena bangunkan use case, swim lane, ER diagram. So yang ni yang IT lah, dia akan lagi faham perkara ni. Mungkin yang doktor-doktor, business people tak faham lagi, tapi input daripada doktor, jururawat, your business people lah dekat sini. Memang penting untuk IT bangunkan your EA. Kalau terlepas satu information, EA tu memang ke laut lah. So tuan-puan kena pastikan business and IT work together dalam membangunkan EA ni. Okay? Alright, sekarang ni saya tengah bangunkan pelan strategik pendigitalan lah untuk Kementerian Kesihatan 2026 hingga 2030. So kita menggunakan metodologi untuk membangunkan pelan tu. Okay, sekarang ni masih di peringkat kita dah peringkat dokumentasi dan dah siap. So akan launch dalam end of November atau December. So kita dah bangunkan landscape map viewpoint dan landscape map 2B dan motivation viewpoint. So cuba tuan-puan teka KKM ada berapa aplikasi? Yang saya pening nak buat yang bab pasal aplikasi ni. Ambil masa yang sangat lama. Dalam 100 lebih aplikasi tuan-puan. And then dia bukan haja EMR. Dia bukan EMR, termasuk kita ada sebenarnya dekat KKM ada 4 fungsi perkhidmatan. Okay, iaitu person care, population health, management services dan functional support. So kami kategorikan our application ikut this business, sebab setiap business ni dia ada dia punya flow. Okay, contohnya person care. Nanti kan last of this slide saya akan bagi tahu macam mana business dia. So bila kita grupkan aplikasi tu, kita dapati yang bukan EMR ni banyak sangat. Okay, contohnya kan sistem tempahan kenderaan. Okay, dekat HQ nak bangunkan, dekat JK Negeri Sembilan dia nak bangunkan, dekat Perlis nak bangunkan, dekat Pahang nak bangunkan.
So pada pandangan tuan-puan, it's better to have satu, right, yang digunakan oleh semua. Kalau banyak-banyak bangunkan, imagine berapa resources yang dia akan pakai dari segi server, dari segi sumber manusia dan juga untuk maintain. Lepas tu bila dia dah bangunkan, kalau in-house, dia berpindah, orang lain tak boleh take over that application. So, bila kami jumpa masalah-masalah ni, kami cuba masukkan dalam strategi supaya penyelarasan dilaksanakan oleh ketua bisnes. Contohnya, kalau sistem tempahan kenderaan, dia punya business owner adalah bahagian khidmat pengurusan. So, bahagian khidmat pengurusan kena pastikan dia panggil all these user daripada negeri kalau dia ada keperluan untuk membangunkan sistem kenderaan untuk mendapatkan dia punya feedback dan membangunkan sistem yang bersepadu untuk semua. So bila tuan-puan, bila saya nak relate dengan EA ya, bila tuan-puan nak buat LMV tu, dia takkan ada banyak sistem kenderaan, dia ada satu sistem kenderaan je. Dia tak boleh sistem kenderaan negeri Perlis, sistem kenderaan tempahan kenderaan negeri Pahang, tak boleh. Dia kena satu. Itu yang dikatakan tugas EA untuk mengelakkan pertindihan daripada berlaku. Ya. So melalui pelan yang ini metodologi PERSPA, yang ini daripada JDN juga. Kalau tuan-puan nak ikut metodologi ini, dia memang wajib kena bangunkan EA. Motivation viewpoint dan landscape map view as is to be kena bangunkan. Saya cerita sikit lah pengalaman saya masa saya bangunkan pelan strategik pendigitalan 2021 hingga 2025. Kita dah hampir siap, dah 8 bulan. Lepas tu kami mendapatkan khidmat nasihat daripada Jabatan Digital Negara lah untuk membangunkan kami punya pelan strategik pendigitalan. Sebab KKM ni besar ya, so kita buat in-house dengan bantuan JDN. Tiba-tiba kami dimaklumkan puan tak boleh guna istilah pelan strategik pendigitalan kalau puan tidak membangunkan EA untuk pelan strategik ni. So puan akan istilah yang digunakan hanya boleh guna ISP, ICT Strategic Plan. Dia tak boleh pakai pelan PSP, dia kata. So dah halfway through, kami bangunkanlah, terpaksa bangunkan dalam masa 3 bulan. Motivation view dan landscape map view as is dan to be. So kita panggil lah semua doktor-doktor dalam satu bengkel, dalam 50 orang, semua brainstorm, come out dengan EA untuk KKM untuk 5 tahun. So nasib baiklah kami berjaya juga bangunkan dan dia menjadi satu success story lah for KKM sebab kami berjaya bangunkan benda tu secara in-house. So saya yakin PPUM pun boleh bangunkan. Kalau in case you lah bangunkan your PSP, boleh dibuat dengan kerjasama daripada SME dan business people lah, tuan-puan. Okay. So untuk pembangunan pelan strategik ni memang dia ada kaitan yang rapat dengan enterprise architecture. So di mana enterprise architecture ni akan ada, dekat peringkat analisis, strategi dan formulasi. So bila tuan-puan come up buat analisis, tuan-puan kena boleh buat kajian untuk bangunkan motivation viewpoint. Motivation viewpoint ni apa tahu? Contohnya pengarah PPUM, visi dia untuk tempoh 2026 hingga 2030, dia nak satu electronic medical record yang bersepadu untuk PPUM. Tu hasrat dia. So hasrat tu adalah diletak di dalam motivation viewpoint. Nanti saya tunjukkan yang KKM punya lah so that you all lagi faham. And then dia ada landscape map viewpoint. Yang ni merangkumi yang BDAT, and then BPV, AUV, business process view, application usage view dan technology view. Alright? And then kita di peringkat strategi, you all come out dengan 2B. And then business process untuk formulasi, come out dengan business process view 2B, application usage 2B dan technology usage 2B. Yang formulasi ni tak mandatory, boleh buat, tapi dia perlukan masa kalau tuan-puan nak buat BPV, AUV dan technology view.
So, kalau tuan-puan rujuk metodologi ni, boleh cari kat internet, tuan-puan boleh dapat dengan dia punya template sekali untuk membuat kajian bagi mendapatkan all this input untuk menghasilkan diagram-diagram ni. Okay? Alright. So yang ni project level. So di mana bila tuan-puan bangunkan capability, dia adalah untuk pengintegrasian data dia menggunakan information structure viewpoint dan data model. Perkhidmatan atasnya menggunakan use case. So untuk makluman, KKM tak buat lagi peringkat ni, kami serahkan kepada projek. Contoh projek yang telah membangunkan capability and solution level ni adalah projek ENCDC, Electronic National Disease Center. Dia ada bangunkan yang inilah sampai peringkat capability dan solution. So dia ada dalam 20 hingga 30 diagram lah yang telah dihasilkan. Okay. Okay, tuan-puan ada soalan tak setakat ni? Atau saya ke last lah. Mungkin last baru tanya kot. Okay. Jangan tidur ya. Semua alert ya. Okay. Mungkin topik saya dry, ramai yang tak faham. Kalau tak faham tu nanti tanya ya. Okay. Alright. So how to start? So how to start your EA? Tuan-puan kena bangunkan tadbir rus dulu. Tadbir rus tu kena ada strong leadership. Either kalau tuan-puan ada chief digital officer, dia lead. Kalau pengarah PPUM, dia lead. Okay? So and juga daripada puan kena lantik pasukan tu daripada bisnes yang boleh bagi input berkenaan dengan proses pekerja untuk bisnes tuan-puan. Okay, and then only you can come out dengan assist dan to be. Okay. Okay, so sekarang saya pergi kepada yang interesting part. Saya agak cepat lah, saya ada lagi 30 minit. Tapi nanti saya buka masa untuk soalan lah. Okay. Okay, enterprise architecture di KKM ni, kami telah bangunkan tadbir urus ni pada 2022. Okay, tadbir urus EA di KKM, okay, diketuai oleh Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan ataupun beliau merupakan CDO untuk Kementerian Kesihatan Malaysia. Okay, pengurus projek ni ada 2 orang champion. Satu daripada bisnes, satu daripada IT. So kami letak Timbalan Pengarah Kanan bahagian perancangan dan juga Setiausaha bahagian pengurusan maklumat. Okay, and then kita ada PMO. Okay, saya di PMO ya. PMO diuruskan oleh bahagian pengurusan maklumat. And then kita ada pasukan pematuhan projek EA dan pasukan pengurusan perubahan EA. Okay, pada masa itu mampu sekarang dikenali sebagai JDM. Mereka telah membantu kami membangunkan EA for electronic medical records. Okay, kita ada 4 arkitek ya. So kita tubuhkan 4 pasukan arkitek, di mana arkitek domain bisnes diketuai oleh Timbalan Pengarah di bahagian perancangan, arkitek domain data iaitu daripada Pusat Informatik Kebangsaan bahagian perancangan. So untuk makluman tuan-puan, kita ada MyHCW. MyHCW merupakan data warehouse bersepadu untuk KKM. So kami lantik arkitek daripada kalangan that bahagian. And then arkitek domain aplikasi ada daripada bahagian pengurusan maklumat, teknologi je daripada bahagian pengurusan maklumat. So yang ni kita ada 64 arkitek yang telah dilantik. Okay. Okay, tema rujukan EA ni tuan-puan boleh dapat daripada MyGov EA. So bila kami buat lantikan, kami sertakan sekali dengan tema rujukan EA bagi arkitek lah. Okay, so contohnya ketua arkitek ni apa tugas dia, arkitek bisnes apa tugas dia, data, aplikasi, teknologi dan juga pasukan pengurusan perubahan. Okey, saya tak dapat nak tunjukkan pelan strategik pendigitalan KKM yang terkini sebab belum dapat kelulusan KSU. So saya tunjukkan yang pelan strategik KKM 2021-2025 ya. Tuan-puan boleh download juga daripada internet pelan strategik pendigitalan KKM. Dalam tu ada beberapa diagram EA dalam buku tu, boleh rujuk juga. Okey, dalam pelan strategik pendigitalan KKM ada 4 teras strategik. Okey, apa yang kami buat, kami telah masukkan teras strategik untuk aktiviti inisiatif pendigitalan bawah teras strategik 3.
Tabarus Digital Dynamic, iaitu pemantapan perkhidmatan kesihatan digital melalui pendekatan EA. Okey? So, apa perancangan kami ialah untuk membangunkan artifak EA. Okey, EA ni dia lain sikit dia kita panggil dia artifak. Macam arkeologi lah. Dia punya diagram yang kita hasilkan tu dinamakan artifak. Okey? So, apa perancangan kita, 20% artifak EA dihasilkan setiap tahun. Okey. So, yang ini kami dah berjaya buat, tapi dia ada dia punya kekangan dia lah. Okey, nanti saya cerita apa yang berlaku. Tapi kita berjaya buat lah. So, objektif ya, apa yang kami buat adalah pembangunan EA di peringkat program. Sebab strategik dah buat masa PSP. So, yang ni untuk program. So, kita membangkang arkitektur EMR, iaitu perawatan kesihatan diri bagi merealisasikan sistem maklumat kesihatan bersepadu atau lifetime health record. Okey, dan mengenal pasti model ekosistem EMR, menerapkan keupayaan prinsip-prinsip digital dalam perkhidmatan kesihatan digital dan menyesuaikan aplikasi dan teknologi dengan perkhidmatan kesihatan digital EMR. So memang sekarang ni tumpuan Kementerian Kesihatan Malaysia adalah ke arah lifetime health record. Okay, tetapi bila nak ke arah lifetime health record, apa yang patut kita buat? Kita kena digitalkan kita punya rekod kesihatan. Kita tak boleh guna file. Itu yang berlaku dekat kebanyakan hospital kan, masih manual, file. Pergi klinik kesihatan bawa kad. So, sehingga tu kita tak boleh realisasikan kita punya lifetime health record di mana tuan-puan buka mobile app je nampak okey you punya temu janji bila, sakit apa. Kalau dapat referral daripada klinik ni ke klinik tu, tuan-puan tak payahlah bawa file, tak payahlah bawa kad, bawa mobile app je. So untuk ke arah tu kita perlu digitalkan semua medical record tu. Itulah yang sedang dilaksanakan di KKM untuk hospital dan klinik-klinik kesihatan di bawah KKM. Okay, so bila yang tu dah berjaya, kami jangka I think peluasan THIS, peluasan CCMS, mungkin semua akan siap by 2028. Okay, kemungkinan ada juga yang tertinggal lah. Okay, sebab kami sangat rely on peruntukan RMK 13, and peruntukan RMK tu bukan senang nak dapat. Okay, so bila kita contohnya lah untuk peluasan THIS di 16 hospital negeri, hospital negeri, dia lebih daripada 150 juta. Sangat besar amount dia. So bila kita perlukan that much of amount, so KE akan fikirlah macam mana saya nak bagi this much of peruntukan dalam masa ni dan pastikan dia boleh siapkan dalam tempoh yang ditetapkan. Okay, so yang tu menjadi satu cabaran lah, tapi dia dah ada dalam perancangan, kita boleh rancang. Okay, so kami berharap kita boleh merealisasikan yang LHR ni by 2030. Alright? Okay, so skop pembangunan, saya balik kepada EA ya. So skop pembangunan EA di peringkat program segmennya seperti yang saya maklumkan untuk EMR ni. So fokus kepada perawatan kesihatan diri yang merupakan proses perkhidmatan yang utama bagi fungsi person care dan population health yang merangkumi perkhidmatan kesihatan individu dan komuniti. So ini termasuklah penjagaan primer, sekunder, tertiary, long term care, kesihatan pergigian dan amalan farmasi. Okay? Bagi skop ni, artifak yang dihasilkan adalah motivation viewpoint, landscape map viewpoint, application viewpoint, business process dan technology usage view. So tempoh pembangunan dia lebih kurang 1 tahun ya, sebab kita buat in-house dengan bantuan JDN. Okay? So hasil daripada pembangunan EA, kami telah berjaya menghasilkan 25 artifak, dan artifak ni telah dimasukkan dalam repository MyGov EA
Repository MyGov.EA ni adalah di bawah pemantauan Jabatan Digital di negara, di mana semua artifak yang dihasilkan menggunakan Visio ya, kita upload ke MyGov.EA, and then bukan aja KKM, Kementerian Pendidikan akan upload, kementerian-kementerian akan upload, so that JDN boleh membuat perancangan dan pemantauan ke arah whole of government. Sebab daripada situ tuan-puan boleh nampak the connection antara satu bisnes dengan bisnes lain, data dengan data lain dan sebagainya. So kita dah upload ke MyGov.EA. Okey, saya cerita tadi motivation view tu tadi apa kan? Inilah bentuk motivation view. So memang tuan-puan nampak macam sangat kecil-kecil kan? Kalau tuan-puan ada dia punya slide dekat tuan-puan, bolehlah zoom in nampak. Okey, kalau tengok kita punya motivation view ni, dia punya hasrat adalah daripada pihak pengurusan tertinggi. Okey? Contohnya Menteri Kesihatan, Ketua Setiausaha dan Ketua Pengarah Kesihatan. Okey? KPK. Alright. So driver dia, apa hasrat dia? Dia nak mentransformasi penyampaian perkhidmatan kesihatan. Dia nak menyediakan sistem E2E yang efisien dan selamat dan mempertingkatkan kualiti kesihatan. Okay, so goal dia adalah care coordination, improve quality and health outcomes, better customer or patient experience, data driven insights dan clinical operation and financial efficiency. Okay, yang ni macam mana kami dapat input ni? Kami pergi interview Menteri Kesihatan, KPK dan Ketua Setiausaha. So yang masa tu KPK kita yang sekarang KPK baru kan Dato' Mahadar, dulu adalah Dato' Hisham, and then Menteri Kesihatan pada masa tu adalah Khairi Jamaluddin, YB Khairi Jamaluddin. So kita interview mereka lah untuk dapatkan apa hasrat untuk pembangunan EA. Yang tu kena dapat dulu ya. Okey. Yang inilah landscape map view. Nampak macam tak faham kan? Okay, bila tuan-puan draw landscape map view, memang nak ambil gambar pun tak nampak tuan. Tuan boleh baca, ambil daripada slide tu nanti, dia boleh nampak di situ. Tapi memanglah landscape map view ni saya tak boleh nak tak boleh nak make it in a very understandable version sebab dia menggunakan notasi. So flow dia adalah daripada pendaftaran pesakit, lepas tu dia bayar, sebab dia bayar RM1 je kan dekat hospital atau klinik. Ya? Lepas tu tak apa pun. Saya rasa okey kot. Dengar. Okey, sorry lah saya baru recover dari influenza. Tapi don't worry, saya dah quarantine dah. I'm okay. Cuma suara tu macam ni sikit. Okay, so person care, okay, kalau tengok person care ni kan start daripada pendaftaran, pembayaran, lepas tu consultation. Lepas bayar tuan-puan dapat consultation, and then dia doktor dekat klinik, ini dekat klinik kesihatan lah. Okay, dekat yang pendaftaran tu doktor akan bagi tahu, let's say dia perlu ke admission ke, dekat penyiasatan ke, atau menjalankan prosedur macam ambil sampel darah. Tapi yang ni semua doktor bagi feedback lah. Inilah proses-proses yang dilaksanakan di klinik kesihatan dan hospital KKM. Okay, so kalau dia masuk hospital, dia admission kan, lepas tu dia discharge, and then ataupun dia kalau lepas dah dapat consultation, dia discharge, lepas tu dia buat pembayaran, dia ambil ubat dekat farmasi, and then yang lain semua tu dia akan ke sistem pelaporan lah. Okay, and then untuk population health ni, dia adalah satu lagi bisnes di mana dia merangkumi pencegahan. Okay, so yang ini adalah di peringkat community lah. Tapi yang paling penting adalah bisnes yang person care. So yang tepi-tepi tu,
Kan ada medium perkhidmatan, journey step, pencetus perkhidmatan. So yang tu semua, bila tuan-puan buat LMB, tuan-puan akan dapat this diagram. Dia memang ikut format macam ni. Lepas tu data dia kita dah kategorikan ikut rekod perubatan. Lepas tu ada notifikasi penyakit, return, okay, maklumat demografi, maklumat populasi, maklumat bayaran dan maklumat rekod kematian. So warna-warna ni memang warna yang standard dalam Archimate ya, notasi. Kuning tu untuk business, biru tu untuk data. Okay? Ini lagi complicated. So, seperti yang saya maklumkan, aplikasi KKM ni banyak kan? Kalau nampak tu sikit je kan? So, kita ada dalam 100 lebih. Sebab saya tak buat untuk management services dan function support tu business lain. Kat sini, saya fokus pada person care dan population health je. So, kalau tengok sistem-sistem bawah, yang blue tu adalah aplikasi ya. So, kalau tengok person care, so person care ni dia ada sistem pada masa tu adalah TPCO CHIS, virtual clinic, THIS, MyUbat, CCIS, PHIS. Yang ni kita buat masa 2023. Okay. Kenapa saya kata benda ni tidak boleh digunakan pada masa ni? Sebab pada masa tu sistem-sistem dekat KKM adalah on-premise. Sekarang kita ke arah cloud-based. Kalau on-premise, sistemnya adalah TPCO CHIS di klinik kesihatan dan HIS at KKM di hospital KKM. Yang tu semua on-prem. On-prem, tuan-puan faham apa tu on-prem? On-prem tu maksudnya sistem tu di-host di hospital tu sendiri. Dia bukan dekat cloud. Maksudnya setiap hospital tu akan ada HIS dia sendiri. Kalau ada 20 hospital, HIS dia semua lain. Lepas tu dia tak integrated. So bila kita ada perubahan hala tuju, last year 2024, kita telah ke arah cloud. Maksudnya semua orang guna satu sistem yang sama, iaitu cloud based, namanya THIS, Total Hospital Information System, dan untuk klinik, Cloud Based Clinical Management System, CCMS. Okay, so benda ni saya kena review balik lah. Tapi bukan tahun ni, sebab yang ni very detailed, kita akan cuba buat pada tahun hadapan. Okay, so bila yang aplikasi tu kita dah groupkan, okay, next is teknologi. So kalau teknologi, dia ada beberapa komponen lah. Kalau tengok, kita ada PDSA, dia ada on-prem server, kan, sebab masa tu kita bukan ke arah cloud. Okay, and then kita ada peranti-peranti dekat JKN, dekat klinik kesihatan, dekat hospital. So ini kontainer-kontainer ni semua peranti, contohnya server, perkakasan ICT, perisian yang digunakan di premis-premis itu. Okay. Okay, seterusnya adalah business process view. Dia akan nampak macam ni lah. Tapi di atas tu adalah business dan apa aplikasi yang disokong di bawah setiap data yang menyokong aplikasi tersebut. So kita dah categorizekan. Okay. Alright. And then next, business process view ni kami dah kenal pasti. Ada 10 proses utama untuk perawatan kesihatan diri bermula dari janji temu sehingga pengurusan fasiliti. So kita ada proses janji temu, pendaftaran, pembayaran, clinical encounter, kemasukan ward, rujukan, discharge, pembekalan ubat, pelaporan dan pengurusan fasiliti. So AUV pula adalah tadi BPV kan? So AUV adalah dia dibangunkan untuk menggambarkan proses, aplikasi dan maklumat yang menyokong fungsi perawatan kesihatan diri. 2 peringkat AUV telah dibangunkan sama seperti BPV, iaitu AUV perawatan kesihatan diri dan 10 proses di dalam fungsi perawatan kesihatan diri. Okay. So perancangan EMR kesihatan di masa hadapan boleh dilaksanakan dengan melihat fungsi sedia ada yang akan berintegrasi dengan EMR,
melalui MyGDEX, API, Web Service dan HIE. Tapi HIE kita plan nak upgrade ya, yang melalui inisiatif yang saya tunjukkan tadi, RMK 13. So kita akan upgrade HIE. Okay. Alright, ini pula technology usage view. So technology usage view ni dia ada cloud, dia ada khidmat rangkaian, keselamatan dan kawalan capaian, video conferencing dan sokongan meja bantuan ICT. Alright. So yang ni dibagikan kepada 4 lapisan. Perkhidmatan, khidmat yang menyokong keperluan aplikasi dengan teknologi yang digunakan, fungsi, komponen dan kategori komponen. Okay. Alright. So untuk makluman, way forward EA KKM, ya. So pada tahun ni kami tengah bangunkan EA untuk PSP 2026. So dah tengah dalam pembangunan. Pada tahun 2026 kami plan review tadbir rules EA, membuat lantikan semula arkitek EA sebab ramai dah berpindah. Lepas tu kajian pembangunan EA untuk fungsi perkhidmatan utama KKM. And then untuk 2027 kami akan membangunkan EA KKM untuk fungsi perkhidmatan utama. Kami akan cuba ke peringkat capability level, sebab bila kami ke whole of government yang pasukan digital, apa yang mereka nak semak adalah EA. So bila EA kita outdated, boleh besar kemungkinan permohonan untuk kelulusan peruntukan tidak akan diberikan oleh pihak Jabatan Digital Negara. So landscape map viewpoint EA adalah sangat penting untuk rujukan bila tuan-puan nak mohon peruntukan, ya. Okey. So itu saja daripada saya. Saya ucapkan terima kasih. Tapi sebelum saya ni tamatkan taklimat saya, ada soalan tak? Soalan? Atau tuan-puan tak faham? Mesti tak faham kan? Dia kalau buat baru faham. Bila tuan-puan masuk bengkel kan, kalau let's say your IT panggil lah, let's say doktor daripada jabatan ni, unit ni, baru tuan-puan akan nampak. Sekarang tak nampak sebab dia nampak gambar-gambar aje kan. So just bayangkan tuan-puan nak upgrade your rumah daripada yang sekarang kepada yang lagi cekap. Saya mendapat tahu that your EMR currently is not in the cloud. Dia adalah server base. So to be, saya nampak boleh ke arah cloud, ya. Nanti boleh update dekat teknologi view. Tapi apa yang penting, business tu kena clear dululah, ya. Lepas tu saya tak ada soalan je tuan-puan. Atau saya tanya soalan. Boleh? Okey. Okey, apa domain utama, 4 domain utama dalam EA? Seorang lah angkat tangan. Syai. Okay puan. Business. Lagi sekali puan. Teknologi. Okey, betul. Okey, lepas tu nak tanya. Apa tu MyGov EA? MyGov EA? Angkat tangan lah semuan. Ada tak jawapan? Ni mesti bagi hadiah. Sorry lah saya tak bawa hadiah, tak sempat. KKM ni tak cukup duit sekarang. Kita punya apa, tebinya semua dah habis. Siapa puan? Siapa yang okay, MyGov VA? Seorang boleh jawab? Puan yang sama lagi Puan kawan. Okey, kawan. Okey, apa dia punya keyword? MyGov VA tu apa? Architecture, yes, correct. So perkeliling dia telah dikeluarkan pada tahun berapa? Ya? Betul, pandai puan-puan. Puan tu memang bagi banyak perhatian semasa sesi ni. Okey, bukan kata yang lain tak bagi perhatian. Saya faham dah petang ni, 3.20 kan. Tapi saya berharap sesi saya pada hari ni
tuan-puan fahamlah apa sebenarnya EA boleh buat, apa yang dapat bantu dari segi transformasi pendigitalan PPUM ke arah lebih holistik, ya, yang lebih mantap dalam masa 5 tahun yang datang. Okey, so saya ucapkan terima kasihlah kepada Dr. Tuan Puan kerana sudi mendengar taklimat saya pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih Puan Subashini di atas ceramah yang diberikan. Majlis menjemput Encik Muhammad Yamin bin Ahmad, Ketua Bahagian Aplikasi dan Pusat Data Jabatan Teknologi Maklumat PPM untuk menyampaikan cenderamata kepada Puan Subah. Okay, terima kasih diucapkan. Majlis diteruskan lagi dengan menjemput Encik Muhammad Yamin bin Ahmad, Pegawai Teknologi Maklumat bagi Aplikasi untuk Perkongsian Ilmu, yang bertajuk Experience and Direction of Application Development at PPM. Dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, longgar-longgarkan sikit badan. Oh, yang tu dah macam nak. Belum. Mula lagi dah ada. Okey. Nak nyanyi? Bukan nak nyanyi, nak tanya. Kita santai-santai je petang ni. Kita santai. Sekarang 3.25, saya kena berhenti pukul 4. Okey. So dalam ramai-ramai ni, siapa yang pernah guna Telegram? Telegram. Maksud saya bukan Telegram yang app tu. Ya. Ni tahun bila? Telegram yang pada tahun, saya ingat sebelum tahun 96 ada. Okey. Poster-poster. Poster-poster kan. Ya. Saya mungkin pengguna terakhir, antara pengguna terakhir Telegram, di mana dulu saya belajar dekat UM. Di kampung saya tak ada telefon. Tahun 94 lebih kurang itu. Saya pergi ke pejabat pos UM, nak maklumkan yang saya dah sampai ke sini. Saya bagi tahu dekat situ, saya dah buat telegram ke alamat sekian. Abang dah sampai. Kan? Saya akak yang jaga kaunter pejabat pos tu, dia pandang saya. Kenapa tak telefon je? Saya pun pandang dia balik. Saya kata 3 patah perkataan kan, 60 sen. Sebenarnya satu patah perkataan 20 sen. Kalau saya buat karangan, kepahadapan bonda yang dikasihi, memang habis duit belanja saya. Okey, itu Telegram. Kemudian Telegram pun dimansuhkan. Okey. Sebab tu kita ada fax. Sekarang ni PPM ada lagi fax. Siapa yang dekat korporat? Ada. Last ingat tahun lepas kita berbahas pasal fax. Ya. Sama ada kita nak hentikan ataupun nak teruskan untuk fax ni. Saya difahamkan sebulan kita terima mungkin dalam 2 saja panggilan fax. So nampak daripada Telegram dulu poster-poster kan, kemudian fax pun dimansuhkan. Kemudian berlakulah sampai sekarang. Saya recap balik. Saya ingat dalam tahun 95 sehingga tahun
2000. Masa tu kalau siapa yang masih belajar, pada masa tu kita ada baru kita kenal internet. Masa tu antara 1995 tahun 2000 kita baru kenal internet. Netscape, siapa pernah guna Netscape? Netscape Navigator kan, pada masa tu. Lepas tu Internet Explorer, Google Chrome lambat lagi kan. Itu adalah permulaan untuk .com. .com punya inilah internet dia boost. Kemudian bila kita masuk ke tahun 2000 sampai ke 2005, kita dah mula ada web application. Web application di mengatalah application, kalau macam di Ppum dulu kita ada portal, EHR apa semua kan. So itu adalah ledakan teknologi lah. Kemudian pada tahun 2025 sehingga tahun 2020 dia panggil web 2.0, di mana pada masa tu lebih banyak berkembang lah. Dan dalam era tahun 2005 itu kita dah mula bercakap pasal data warehouse, ya. Di mana apabila kita menggunakan internet, so information tu kita dah boleh collect dan dijadikan sebagai data warehouse. Seterusnya 2010, saya ingat 2010, masa tu baru timbul WhatsApp, Facebook mula popular. Kan, kita pun sebagai pengguna, ya, saya ingat saya install Facebook tahun 2010. WhatsApp pun lebih kurang sama. Jadi bila pengguna makin bertambah untuk yang media sosial macam ni, so kita dapat banyak data dikumpulkan. Ni lah bukan kita lah, kita, tim IT ni dapat banyak data dikumpulkan. So pada tahun 2000, saya ingat 2015, ya, 2015 dah mulalah mobile app dan macam-macam lah. Pada masa tu 2015 dah ada trend untuk machine learning, kemudian lepas machine learning, and then kita dah ada macam cryptocurrency 2015. Siapa ingat Bitcoin? Dulu boom ceritanya pasal Bitcoin, blockchain dan semua kan. Kemudian senyap. Sehinggalah saya daripada dari situ tahun 2020 hingga 2025 kita dah mula kenal dengan AI. Sampai sekarang ni dah macam AI. Kalau kita tengok tadi daripada poster-poster bagaimana maklumat itu berkembang sampailah kita dapat AI yang sekarang. So nak dapat AI sekarang ni, data tu yang dikumpulkan boleh digunakan untuk train kita punya IT, komputer IT sistem untuk dapatkan hasil yang kita nak seperti AI. Itu kita punya mukadimah bagaimana perjalanan sistem IT di dunia lah. Okey, agenda hari ini kita tengok UMMC application evolution, bagaimana kita evolve daripada saya ambil mungkin dalam tahun 2000 sampai inilah sekarang. Kemudian saya sentuh sikit berkenaan dengan THS framework dan kita tengok bagaimana kita embrace open source moving forward, dan kalau ada soalan dan kalau ada soalan boleh ajukan di hujung nanti. Alright. Ini Ppum punya application evolution. Pada tahun sebelum tahun 2000, saya ingat sebelum tahun 2000 kita dah ada HRS. Masa tu company yang develop HRS adalah tak salah nama NTI Teknologi. Kemudian kita ada KJ Saga yang ni untuk financial system, dan juga inilah untuk kita buat bayaran gaji menggunakan KJ Saga. Dan saya ingat saya pada tahun 2002 kita ada Sempena. Ini sistem pertama sistem untuk inilah untuk pejabat awam yang dibangunkan oleh JPA. Saya pun baru masuk pada tahun 2002 tu berkenalan dengan Sempena. Kemudian pada tahun 2003 extension daripada Sempena kita mula develop in-house system yang dinamakan sebagai sistem EHR. So sistem EHR ni dah bertahan sampai sekarang 2025, dah 22 tahun. So sistem yang paling lama. Cuma nanti
tahun 2025 ni diberi nafas baru oleh Puan Tohera. Kalau kita tengok yang warna, nak panggil apa? Warna orange lah. Warna orange tu, yang itu sistem daripada third party vendor, dan yang warna putih tu sistem yang kita develop in-house. Bagi tahun 2000 sehingga 2006 hingga 2007 kita ada buat pertukaran lah. Jadi pada masa ni kita buat satu projek bernilai 49 juta. So projek THIS ya, yang selama 5 tahun lah, 2006 hingga 2010 kita buat pertukaran HRS kepada IPM, Integrated Passion Manager. Saya rasa mungkin separuh daripada ni mungkin tak sempat guna kot Integrated Passion Manager. Mungkin 2-3 orang yang dalam ni pernah guna HRS yang lama tu lah. Cik Muzaffar mungkin pernah guna kot. Boleh nampak lah Cik Muzaffar. Okay. Dan kita mula menggunakan sistem digital untuk kita punya risk and packs dengan sistem ACFA. Kemudian kita menggantikan KJ Saga kepada Sentry Saga. Ni dalam tahun ni lah 2006-2007 tu. Dan untuk lab sistem pun kita pakai sistem teknik data. Ni pengguna tegar lah Encik Muzaffar. Okay. Dan untuk engineering kita ada apa ni? Engineering Material Management and Maintenance System, EMMS ya. Dan pada tahun 2007 selepas kita bangunkan EHR, kita nak buat extension, kita nak perluaskan penggunaannya kepada semua staff. Jadi kita wujudkan portal My UMMC. So My UMMC ni sepatutnya kalau lahir pada 2007, tahun ni SPM lah kan. Okay. 2008 ini bawah projek THIS juga, di mana kita ada Nova EMR. So yang ni color lain sikit, merah, dan EHR version 2. Yang ni kita tak dapat nak laksanakan atas dari segi inilah keperluan yang tak dapat dipenuhi. Jadi 2008 hingga 2010, kalau kita tengok daripada tahun 2000 sehingga 2010, kita banyak belajar lah bagaimana sistem-sistem yang ada di PPUM ni. Dan kita pun dalam 2011 hingga 2015 tu kita mula expand kita punya team di JTM. Cik Idris pun masuk. Siapa lagi? Dina mungkin dah lama kot. Dina, siapa lagi? Ada lagi tim ramai lah masuk. So kita pun makin kembangkan pegawai IT kita untuk buat development system. Kalau kita tengok kerancakan sistem development ni pada tahun 2011 hingga 2015, di mana pada tahun 2012 kita berjaya lah menggantikan sistem IPM kepada IP Sakit. Seingat saya pada 1 Julai 2012 kita buat pertukaran tu. So kita kerahkan semua tim IT station dekat semua ni, tempat di klinik dan sebagainya. Of course kita ambil masa dekat sebulan jugalah untuk stabilizekan sistem pada masa tu. Dan ada juga komplain yang kita dapat, dan akhirnya kita dapat atasi komplain-komplain yang kita terima. So alhamdulillah kita stabilize. Dan pada tahun 2013 kita sambung development IP Sakit ni, instead of HRS saja kita wujudkan EMR pada tahun 2013. Dan ingat ni tim yang kita mula develop, kita dah panggil untuk join PPUM pada tahun, saya ingat dalam 2011 tu. 2013 kita dah mula buka sistem iPolehan, tapi pada masa ni untuk dalaman. Dan sehinggalah sekarang iPolehan ni telah pun digunakan dan diperluaskanlah penggunaannya iPolehan. So tarikh lahir dia pada tahun 2013. Dan My EDMS dan juga My Meeting, saya nampak dia Najwa dah. Mana Najwa? Oh tak ada. My EDMS, My Meeting 2014. iResearch ni untuk kita punya researcher lah, buat research. Dan inilah pada tahun 2014. Seterusnya pada tahun 2015 kita launch sistem iPharmacy. Untuk yang farmasi ni kita pergi melawat rakan kita di USM. Tak salah saya pada tahun 2013 bersama dengan Puan Dina ada, kita pergi sana kat Kelantan
layanan di UMS pada cukup bagus. Jadi kita belajar pengalaman daripada HUSM, dari Kubang Kerian, HUSM berkenaan dengan iPharmacy lah. Dan balik pada tu kita dapat idea dan kita buat development dan kita lancarkan sistem iPharmacy pada tahun 2015. Pada saya ingat 2013 ya, 2013 kita buat pertukaran sistem Akfa Risk and Pack kepada GE Risk and Pack, di mana GE Risk and Pack ni masih kita pakai sehingga sekarang lah. Dan 2016 hingga 2020 kita dah menggantikan sistem Sensory Saga kepada iKewangan pada tahun 2016 dan sistem iAduan kita buat pada dan digunakan pada tahun 2019. In fact, yang sistem iAduan ni dia adalah berkait rapat dengan sistem EMMS tu. Okey. Itu dia punya perjalanan untuk aplikasi. Kita tengok yang evolusi dari tahun 2021 sehingga 2025, di mana sistem GE Risk kita gantikanlah pada bulan September 2021 dengan sistem iRisk. Ni pun Encik Faizal pun terlibat dengan pembangunan. Seterusnya EMMS. Ini kita ganti dengan, sebenarnya kita masih pada masa itu kita panggil iAduan, tapi kita pilih nama yang elok sikit ni sebagai CCMMS, Centralized Complaint Maintenance Management System. Okey, ataupun kalau siapa yang biasa itu macam iAduan kita dah nak rename dia sebagai CMMS. Yang ini yang bertanggungjawab untuk sistem aduan bagi sistem teknikal, aduan teknikal di JTM, Biomed dan juga engineering. 2021 LAS kita mula menggunakan sistem iLab. Yang ni langkah kita lah untuk menukar sistem lab ke sistem yang kita buat secara in-house. So ini kita dah mula gunakan sistem iLab histopathology pada bulan Mac 2021. And then kita sambung development sistem LAS ni pada tahun 2022. Dan pada tahun 2023 ya, mobile app kita yang pertama lah kita lancarkan Patient Journey. Saya percaya semua dah adalah apps Patient Journey. Dan pada tahun 2024 alhamdulillah sistem lab kita LAS dari teknik data kita dah tukar kepada sistem iLab untuk modul LMD, MMB, BB itu blood bank lah, dan blood donor system pada bulan Disember 2024. Begitu juga dengan histopathology pun kita buat improvement. Seterusnya yang terbaru tahun 2025, tahniah pada Puan Toirah and the team. Yang ini kita dah orang kata apa, tukar sistem EHR yang berusia 22 tahun tu kepada sistem baru pada bulan April, dinamakan sebagai sistem My EHR. Yang My EHR ni dulu kita nak buat projek iKerjaya, tapi kita ubah balik, kita namakanlah sebagai My EHR sebab dia lebih, yang kata nama tu lebih menampakkan HR punya sistem. Dan terbaru kita ni sedang buat emergency terminal. So yang ini insyaAllah pada bulan November ni mungkin kita boleh launch lah. Emergency terminal ni bermaksud katakan sistem air pesakit kita di Ppum ataupun bilik server kita ada berlaku bencana dan kita tak boleh nak akses sistem air pesakit. So kita ada option yang kedua untuk akses daripada Ppum ke melalui internet, melalui kita mobile phone, ke kita punya co-location data center kita letak di UPM. So yang tu kita cubalah untuk membolehkan supaya perawatan pesakit ni diteruskan walaupun sistem di Ppum ni down. So kita akan provide alternatif untuk para perawat atau clinician, jururawat kita untuk akses sistem. Baik. So secara keseluruhannya, terima kasih Puan.
untuk tahun 2025 ni kita dah mencapai sebanyak 90% sistem yang kita develop in-house. Kalau kita tengok yang berwarna hijau tu, itu semua sistem yang kita dah bangunkan secara dalaman lah. Dari segi kos ni saya ingat ini lebih pada puluhan juta ni dia punya harga. Cuma ada beberapa sistem yang masih lagi kita kekalkan sebagai sistem yang kita engage dengan third party, seperti I think onkologi, RFID, PACS. PACS ni dulu kita try nak buat, tapi sebab kekangan dari segi manpower dan juga tempoh masa, that's why kita kata lebih ekonomik kalau kita maintain saja PACS yang third party. Itu juga dengan teknologi information system, dia berkait rapatlah dengan sistem PACS. So dua sistem ni kita dalam proses untuk buat penggantian. InsyaAllah dalam tahun 2027 nanti kita akan ada sistem PACS yang baru yang akan digabungkan sekali dengan sistem teknologi information system. So yang ini warna kuning tu adalah sistem ataupun aplikasi yang kita sedang dalam development, iaitu Medical Record Exchange, Research Database, Intelligent Medical Charges, Central Sterile Supplies. So kalau kita kira apa semua ni kan, lebih kurang dalam kita boleh achieve dalam 90% yang kita buat secara in-house. Saya rasa kita ni lah hospital pengajar yang pertama lah yang ada such a system yang fully integrated dan mencapai 90%. Bukan dilaksanakan di Ppum sajalah. Kita juga panjangkan kita punya manfaat sistem ni ke rakan kita lah di Sasmek, di Hospital Uniza, dan terbaru dekat dengan di Unimas PKP. So adalah beberapa tim daripada kita ni akan ke sana ke sini untuk buat installation, support dan sebagainya. So kalau kita tengok tadi kan, kita cuba nak buat penjimatan lah dari segi sistem yang kita develop. So kalau dulu kita kena bayar duit maintenance untuk application beratus ribu, ada yang juta setahun, banyak yang kita dah reduce. Dan kita cuba tengok option lain untuk kita dapatkan penjimatan, di mana kita cuba untuk mengguna pakai teknologi open source yang ada dalam pasaran lah. Untuk database, ini agak boring sikit lah kalau bukan orang IT kan. Database, SQL Server, Oracle, MySQL, yang ini kita dah pun convert kepada MariaDB. MariaDB ni kita tune ya supaya ada high availability. Maknanya kalau you enter, you save nama seorang pesakit ke sini, Muhammad Yamid Ahmad, dekat kaunter trauma. So data tu akan disalin 3 kopi dekat Menara Timur, dekat bangunan trauma, dan satu lagi dekat bangunan KKWK. So kalau salah satu ni ada masalah, ni down ke apa semua, sebab kita masih lagi boleh bertahan lah. So untuk nak panggil apa, macam nak handle yang big data yang terlalu banyak sesaat, contoh macam data daripada IoT, vital sign yang kita collect secara automatik, kita gunakan MongoDB untuk store di data. Dari segi storage, sebelum ni kita banyak menggunakan teknologi, insyaAllah kita akan beralih kepada TrueNAS di masa akan. So dari segi programming language, sebelum ni kita menggunakan Microsoft native ASP, dan in fact yang sistem app sakit masih lagi kekal menggunakan native ASP. Sebahagian aplikasi kita dah pun kita migrate kepada open source PHP, dan insyaAllah untuk new development kita akan go kepada open source. Untuk back end punya teknologi macam server, server di Ppum ni, bagi virtual server lah, kita menggunakan Microsoft Hyper-V sebelum ni, dan juga VMware. Kita beralih kepada Proxmox lah, yang mana dia lebih stabil dan lebih baik dari segi inilah
dia punya management dan juga performance. So Windows Server kita pindah kepada Linux, Ubuntu. Kalau sebutannya Ubuntu. Ada lagi yang versi Linux Kubuntu. Kita tak pakai Kubuntu. Kalau Kubuntu kita pumpi je. Kalau Ubuntu tak apa. Kita tak buntu. Okay. Untuk yang high availability tadi kita dah ada 3 data center macam saya sebut tadi dekat Menara Timur, Menara Utama dan bangunan KKWK. So ini bagi menjamin perkhidmatan pesakit kita sentiasa berada dalam keadaan optimum dan kita kurangkan gangguan. Okay. So moving forward. Pertama kita nak tengok kita punya strength. Saya rasa mungkin kita boleh kita perlu increase kita punya strength dari segi team IT. So kalau tengok kata-kata saya pun dah nak capai 5 series dan mungkin lagi beberapa tahun team IT ni akan ada yang bersara. So kita nak rekrut yang muda-muda ni. So boleh supaya dia orang boleh cope up lah dengan AI. Kita dah bina platform sistem pesakit, kita dah collect data EMR apa semua. So untuk masa hadapan kita perlukan orang kata yang fresh punya staff lah untuk teruskan pembangunan seperti AI dan sebagainya. Kemudian ingat tadi kita dah ada data daripada EMR, data daripada pesakit, daripada kewangan apa semua kan. So yang tu nanti insyaAllah kita akan bina research database. Yang ini kita akan anonymizekan patient data, mungkin kita gabungkan dengan financial data ya, untuk kita ada satu complete repository bagi kita punya researcher. Dan untuk itu juga kita akan increase high availability lah. So kita juga sedang tengok option yang ada dan kita tengah teroka lah yang bagaimana dengan kerjasama dengan TM. So TM pun ada tawarkan bandwidth yang agak tinggi untuk kita host di tempat dia. So yang itu pun mungkin boleh support kita punya emergency terminal untuk membolehkan clinician kita ni buat ni lah clinical note dan sebagainya kalau berlaku masalah. Seterusnya apa yang kita cuba buat adalah unified mobile app. Kalau kita perasan sekarang ni kita dah ada patient journey. Patient journey ni dia punya nature hanyalah untuk perawatan pesakit. And then kalau kita nak buat kita nak memasukkan vendor dalam tu, kita nak masukkan student, kita nak masukkan untuk staff, kurang sesuai dengan nature patient journey. So that's why kita mungkin come out dengan satu mobile apps yang unified, boleh cover semua benda ni. Boleh cover staff, boleh cover patient, public, vendors dan juga student. Yang ini insyaAllah mungkin dalam beberapa tahun lagi kita boleh gunakan lah. Dan dia tak berhenti dekat situ. Yang mobile app ni mungkin akan kita panjangkan penggunaan dia ke hospital pengajar yang menggunakan sistem app sakit ataupun sistem yang kita dibangunkan oleh Ppum lah. Ini nak mengelakkan untuk satu-satu agensi ni kita terlalu banyak download apps. Contoh kalau yang macam MyJPJ kita ada application MyJPJ, nak tengok lesen, road-tag dan sebagainya. Lepas tu kalau nak pergi berurusan dengan JPJ kena pergi install JPJ EQ. Siapa yang nak beli nombor gunakan JPJ e-bit. So ada 3 mobile app untuk satu agensi. So kita kalau boleh nak mengelakkan terlalu banyak lah apps untuk satu-satu ni lah agensi. Okay. Moving forward, macam saya cakap tadi, kita akan cuba buatlah health information exchange. Apa yang kita ada di sini kita akan kongsikan dengan rakan kita yang di bawah KPT. So mungkin kita boleh ada satu ekosistem inilah health information yang merangkumi semua hospital pengajar di Malaysia. Semalam pun dah ada pelancaran MOU, YB Menteri KPT datang menyaksikan tanda tangan MOU antara Ppum dengan SASMAC. Itu adalah langkah
permulaan lah, yang pertama untuk kita buat health information exchange. So nanti insyaAllah kita cuba ni lah capai ni lah bawah KPT Teaching Hospital Network, di mana mungkin PPUM akan jadi host dan seterusnya hospital pengajar yang lain seperti UPM, UITM, HUKM, HUSM, HOZA dekat Pahang tu Sasmek, di Unimas di Kuching, dan UMS di Sabah. Dan kita jangkakan mungkin USIM pun akan buka teaching hospital dekat tempat dia mungkin dekat kawasan area Johor. Ya. So itu yang kita cuba capai lah. 3.54, saya ada 10 minit lagi. Okay. So, saya rasa itu saja apa yang saya nak kongsikan pengalaman ni saya. Kalau ada apa-apa soalan boleh ajukan. Belakang. Okey ya. Alright. Ada soalan? Semangat sikit terima soalan. Ya. Sistem portal tak integrate dengan sistem Hermes. Dia sebenarnya sistem yang berbeza. Dia sistem yang berbeza. Okey, saya rasa yang ni JSM, kalau ada JSM tak ada. Saya tolong jawab lah. JSM ada. Kita tengok dulu yang sistem portal EHR kita ni, kegunaan dia untuk operasi di PPUM. So kalau kita nak buat contoh apa nama ni, let's say kalau kita nak bagi pemberian token ataupun nak bagi pemberian pakaian seragam semua kan. So kita ada data staf PPUM yang lengkap dan operasi JSM boleh berjalan dengan lebih baik lah gitu. Tapi kalau menggunakan Hermes ni ada limitation. Dia lebih kepada central government, JPA untuk dapatkan data. So sistem yang berasingan. Tapi dari segi integration kita pernah work out dulu untuk buat macam apa namanya, guarantee letter. Tapi sebab pertukaran version dan pertukaran apa ni pegawai dan sebagainya di peringkat JPA, so benda tu macam terhenti kat situ. Tapi walau bagaimanapun untuk Hermes, saya percaya JSM ada allocate beberapa orang staff untuk pastikan maklumat yang diterima dari ni yang ada dalam sistem EHR dimasukkan ke dalam Hermes JPA. In fact kalau tuan-tuan dan perempuan buat kemaskini maklumat keluarga, so I think JSM pun akan masukkan. Cuma yang terbaru ni apa nama ni, Hermes minta kita apa ni, kemaskini sendirilah. Yang itu kita terpaksa akur lah, yeah. Right. Tapi kalau kita tengok apa yang diberikan kepada JSM, sentiasa dikemaskini ke dalam sistem Hermes. Ada lagi soalan? Agak itu dapat menjawab. Ya, silakan. Ya. Untuk sistem IRIS, untuk registration pesakit tu kan ada banyak kolom-kolom yang kita kena isi. Yang bahagian pregnancy tu, katakan doktor request 8 request. 8 kali lah kita kena isi benda yang sama. Kalau patient kata tu umur dia 0 bulan kan, 8 katakan ada 10 request untuk dia. 10 kali juga. Padahal benda tu tak perlu pun, sebab baby 0 bulan female. So tak payah apa benda tu. Kenapa mesti ada benda tu? Bukan untuk baby je lah, semua. Soalan dia kenapa, mengapa?
Puan, apa ni boleh bantu saya? Ni Puan Hana, Iris. Ni soalan teknikal ni. Soalannya apa tadi? Kenapa ada pendaftaran yang perlu buat dalam Iris? Kebanyakannya? Banyak kali. Kalau macam baby, dah buat order kan? Dah buat order. Untuk baby? Isu apa tadi? Isunya untuk patient female. Kita kena isi banyak kali. Isi banyak kali apa sayang? Pregnancy itulah. Pregnancy. Okey. Pregnancy selalu problem. Dia tak problem, tapi kita kena isi banyak kali. Isi banyak kali kat mana ni? Tak aware masalahnya. Banyak. Macam nak cakap kat Nis. Okey, kadang-kadang doktor request x-ray bla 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 kan. So ada banyaklah kolomnya tu yang kita kena isi pregnancy yes or no. Ni EMR ke Iris? Okey, so dalam untuk pengetahuan semua dalam EMR kita ada order. Order tu akan dihantar ke Iris. Jadi dalam order ada soalan-soalan tu juga ditanya dan sepatutnya dalam Iris populated properly lah integrationnya. Okay, jadi you highlight sekarang ada masalah yang tidak updated lah walaupun ada order. Okay, kita perlu semak. Okay, nanti kami semak semula untuk lebih fair kepada yang bertanya. Sebenarnya tak ada dalam aduan helpdesk. Kalau tak kita dah tengok dah isu ni. So saya cadangkan bila ada isu tu kena highlight dalam helpdesk ya. Terima kasih. Okey, anggaplah ini aduan formal. Sebab saya pun tercengang dengar ni. It's supposed to be working well. Okey, Assalamualaikum. Saya Star UM. Nak tanya, saya selalu check out anak untuk follow up appointment dekat pediatrik dengan ENT. Jadi untuk journey patient tu, kita orang dah download GL. Tapi GL tu on that day pun still tak approve. Kena pergi kat kaunter baru approve. Sebab saya ada jumpa Cik Zahir. Boleh tanya, boleh tak kalau kita dah ada history, dah upload GL, boleh tak auto approve? Sebab kalau takkan untuk queue number kita kena approve dulu, kena pergi kat kaunter. Maksudnya kita dah available kat kaunter untuk approve GL baru kita boleh register number. Maaf, tanya, Puan staff BPM? Staff UM. UM, okey. Sebab GL tu kan kita upload kan. Kadang saya ingatkan 3 hari bekerja dia auto approve tapi dah seminggu maybe belum approve lagi. Sebab tu saya cakap Zahid, kenapa belum approve? Saya call operator tak angkat. Call email pun tak ada feedback. Jadi saya nak tahu kalau boleh tak, kalau kita dah 3-4 kali history macam dah ada GL tu, maybe kalau patient tu untuk tu dah boleh dah register. Tak perlu queue kat kaunter lah. Untuk yang staff UM kita cuba mungkin dalam next version untuk kita cuba includekan sekali staff dan juga tanggungan UM ke dalam database kita supaya proses untuk dapatkan rawatan tu lebih lancar. So berkenaan dengan GL tak approve tadi tu, mungkin kita kena tengok dengan unit hasil sebab mereka yang semak GL dan approve. So by the way dalam app Sempena ni tu ada feedback, mungkin boleh buat komplain tu. InsyaAllah kita jawab. Right. Ada lagi soalan? Wah, makin rancak. Puan Kai, tak payah. Okey, silakan. Ada apa dia? Waalaikumsalam. Ya. Dua kali ya. Tanya boleh clear ke tadi.
So kalau ikutkan kita punya apa ni, kita moving forward tadi, air kewangan tu kita develop pakai native ASP. So insyaAllah kita plan akan datang, kita akan plan untuk convert kepada yang open source, dan dalam masa yang sama kelemahan-kelemahan yang ada dalam sistem air kewangan sedia ada, kita akan cuba perbaiki dalam version yang baru. Ada lagi satu soalan tadi, saya nampak yang angkat tangan kat sini belah sini. Siapa tadi? Kerani dekat ward mana ni? Ward 9. Okey, yang ini saya nak jawab susah ni sebab kawalan akses ni sebenarnya dikawal oleh Jabatan Maklumat Pesakit. Okey. Saya rasa lebih elok kalau bincang dengan sister, dia bawa ke ni lebih tinggi ke dalam jawatankuasa apa ni, rekod perubatan kan, dan rekod perubatan untuk kena pasti keperluan dan kewajaran untuk akses kepada pembantu takbir untuk buat kerja-kerja discharge. Okey, alright. Ada Puan Hana nak tambah? Okey, yang dalam inpatient modul sepatutnya you ada link ke discharge summary untuk tujuan print out. Yang tu ada akses kan? Betul, masalahnya doktor yang lambat buat. Okey. Sebab kalau you all access yang doktor belum lagi finalize, tak boleh juga. So dia punya polisinya you all dapat access untuk print out tu yang dah finalize lah. Tapi kita boleh bawa ke jawatankuasa rekod jika you rasa you nak nampak juga untuk partially yang draft punya version juga, ya. Okey, itulah cadangan saya. Okey. Saya kira itu saja soalan. Kalau ada lagi soalan, boleh utarakan pada ni lah, berkenaan dengan sistem semua tu. Kita ada person in charge masing-masing untuk sistem. Jadi saya nak bagi laluan kepada penceramah seterusnya. Sekian, terima kasih. Kalau maaf kalau ada salah kata. Assalamualaikum. Terima kasih sekali lagi diucapkan. Okey, majlis diteruskan lagi dengan menjemput Puan Khairulizah binti Rohani, Pegawai Teknologi Maklumat Bahagian Infrastruktur, untuk menjabarkan perkongsian mengenai ICT Infrastruktur at Ppum. Dipersilakan. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Saya pasti semua orang nak balik cepat kan hari ni? Betul? Apa? Apa? Nak tanya soalan? Okey, tak apa. Saya kasih cepat je. Okey, ini tajuk. Okey, tajuk saya agenda sekejap je. Pengenalan. So JTM, you dah tahu JTM fungsi apa. So saya akan terus fokus kepada infra yang kita servis untuk you all. And then ni kita punya ISP, saya rasa tadi pun dah ada orang beritahu dah. Kita punya smart hospital. Lepas tu kita punya ISP punya timeline. Sekarang ni kita berada di tahun 2025. Lepas tu kita punya ISP ni sampai tahun 2030 lah. So sekarang ni kita dalam proses untuk gantikan semua barang-barang yang usang lah. Infrastruktur yang usang semua kita akan start ganti daripada tahun 2025. Okey, seperti mana yang yang beritahu tadi, kita ada 2 pusat data utama. Satu kita ada dekat Menara Timur, satu lagi kita ada dekat bangunan trauma dan kecemasan, dan satu lagi kita ada dia sebenarnya bukan DC lah, dia ada bilik macam bilik server yang ada dekat KKWK, dan kita ada co-location dekat UPM seperti mana yang beritahu tadi, dan kita ada juga kita punya data-data backup tu kita replicate ke data center UM lah. Ini ialah fasiliti yang ada dalam data center. So data center kita tu sebenarnya dijaga fasiliti ni semua oleh Jabatan Kejuruteraan lah. Terima kasih kepada Jabatan Kejuruteraan. And then lepas tu saya akan highlight sedikit mengenai sistem rangkaian di Ppum. Kita punya sistem rangkaian di Ppum ni sebenarnya dia di London lah. Kalau you all perasan,
kita akan buat simulation bencana 1 tahun 4 kali. Betul? Semasa simulasi itu dilakukan, kita akan downkan salah satu daripada data center utama tadi itulah. So kita dah buat 3 kali simulasi bencana, dan the next one kita akan buat pada bulan berapa bulan Disember kan. Tapi bulan Disember ni kita tak highlight lagi apa senario yang kita nak buat. Tetapi simulasi bencana yang kita dah buat sekarang ni, yang 3 tu sebenarnya alhamdulillah dah berjaya lah. So untuk high level rangkaian ni sebenarnya kita ada 2 core switch yang ada dekat data center Menara Timur dan Ceramah lah. So apabila kita buat simulasi tu, kita punya sistem rangkaian tu memang kita akan check sama ada dia berfungsi atau tidak berfungsi. Kalau katalah you ada masalah sekarang ni dekat klinik, contohnya tak boleh akses kepada sistem, network tak ada, kebanyakan masalah-masalah yang berkaitan dengan network tak dapat diakses tu ialah bukan sebab kita punya equipment tu sendiri yang problem, kebanyakannya pasal power trip lah, kebanyakannya lah. Tapi untuk tujuan itu pun kita sebenarnya dalam proses perolehan UPS untuk kita letakkan dekat kita punya bilik-bilik switch lah, supaya nanti apabila power trip berlaku, kita punya switch pun akan selamatlah daripada gangguan tu. Okey, ini ialah high level untuk kita punya Wi-Fi. Wi-Fi pun sama, kita ada 2 controller yang ada dekat kita punya data center tu. That's why ini ialah contoh kita punya perkakasan lah. Ini ialah kemudahan ICT yang memang you all semua dapat. You diberikan dengan SSO ID, which is you punya nama sendiri. Lepas tu dalam you punya komputer semua ada software. Ada setengah-setengah department, ada setengah-setengah individu akan dapat software yang memang dedicated untuk dia je. Contohnya macam AutoCAD untuk arkitek contoh. Dan you akan dapat endpoint secure tu kita punya antivirus lah. And then you boleh access ke internet ikut you punya profile. And then you akan dapat satu email, PPM email, dan you sebenarnya boleh bawa you punya BYOD sendiri. Kita dah bagi seorang sekarang ada 3 ni lah, 3 slot lah untuk you punya BYOD. Okey, ini ialah penambahbaikan infrastruktur yang kita dah buat pada tahun 2025 ni lah. Sekarang ni kalau you perasan, kita punya LAN tu, you punya wired network tu, you masuk, you kena masuk sama juga macam you masuk kita punya Wi-Fi. Perasan tak? Boleh So ada isu tak untuk yang ni? Siapa-siapa yang berkaitan tu? Lokasi-lokasi yang berkaitan tu. Okey, kenapa agak-agaknya kita enforce you untuk masuk ni? Siapa boleh beri jawapan? Kenapa? Okay, the reason why kenapa kita implement NEC, nama dia sebenarnya Network Access Control, sebab kita nak supaya orang-orang yang valid saja yang boleh masuk dalam kita punya sistem rangkaian. Sama juga dengan Wi-Fi itulah. So orang-orang maksudnya staff PPM saja yang boleh masuk dalam kita punya sistem rangkaian. Okey, kalau kat bawah tu ada juga penambahbaikan yang kita buat untuk komputer kita. So tahun ni ramai banyak department yang dapat workstation baru. Ada 100 workstation yang kita dah berikan. Lepas tu 500 PC baru, kan? Okey, dan ada lagi lah banyak peripheral yang kita dah gantikan daripada yang dulu punya kepada yang sekarang lah. Okey, dari segi server kita dah implement HCI. Tadi Cik Amir pun ada beritahu apa tu server punya komponen yang lain-lain. Dan kita dah naik taraf. Okey, kita dah tambah kita punya antivirus punya numbers of ni lah. Sebab dulu kita punya antivirus tu ada dalam 2,000 je, sekarang kita dah tambah up to 3,000 ikut kita punya perkakasan ICT. Okey, ini ialah cadangan penambahbaikan infrastruktur yang kita akan you all akan dapat pada tahun 2026 Okey, kalau tadi kita cerita pasal BYOD,
Yang ini BYOD yang saya cakap ni bukan BYOD bring your own device, tapi buy your own device. So yang ini sebenarnya kita dapat daripada UM. So UM panjangkan kepada PPUM lah. Untuk buy your own device ni kita allocate 105 untuk PMP. Tetapi yang ini dedicated khas kepada doktor-doktor lantikan PPUM yang kita tak beri device lah. Tapi 5 portion untuk pelaksana, kumpulan pelaksana. So nanti kita akan keluarkan pekeliling lah untuk ni. By the way, JTM bersama dengan UM dan HR dan keuangan nanti akan tengoklah garis panduan apa yang kita kena adopt supaya benda ni kita boleh guna. Okey, pada tahun ni juga dan tahun depan kita mungkin akan enjoy Wi-Fi 7 lah. Untuk makluman juga sekarang ni Wi-Fi yang ada dekat PPM ni Wi-Fi 6. So Wi-Fi 7 ni sebenarnya ialah collaboration dengan UM juga daripada projek MC lah. Yang ini pun apabila kita implement Wi-Fi 7 ni banyak sebenarnya tempat-tempat yang dulu dia punya Wi-Fi tak okey, yang you terpaksa guna data kan. So nanti kita akan tambah baik lah. So perluasan penggunaan Wi-Fi tu memang lagi banyak lah. Kalau kita mungkin kita akan expand juga kepada parking lah, supaya nanti dia punya kedatangan tu lagi bolehlah you access daripada situ kan. Lepas tu kita akan tahun hadapan juga kita pun akan ada penukaran, kita akan sambung juga kita punya penukaran komputer-komputer yang lama usang tu kepada yang baru. And then kita akan upgrade juga you punya Google Cloud Storage tu yang sekarang ni pelaksana dapat 15. So ada pelaksana yang akan dapat 20 gig tapi mengikut dia punya job scope lah. Tak semua kita bagi, tapi kita akan bagi 20 gig. Kalau sekarang ni dapat 15, so nanti you akan dapat 20. Okey, tahun depan juga kita akan usahakan untuk you dapat Microsoft 365. Yang naik taraf kita punya firewall supaya kita punya internet akan lagi cepat lah. So sekarang ni kita cuma dapat berapa gig je daripada UM. So kalau kita dah naik taraf kita punya firewall, kita akan dapat mungkin 20 gig lah daripada UM nanti. Okey, kita akan naik taraf kita punya WAF supaya nanti sistem kita akan lagi selamat lah. Okey, dari segi keselamatan ICT, seperti mana yang semua orang tahu, kita memang dah dapat certification untuk ISMS selama 3 tahun. Tetapi bermula daripada tahun hadapan, kita akan start buat penilaian risiko untuk pelebaran skop ISMS kepada 1 ppm. So tahun hadapan, you ingat tak masa tahun ni, masa kita buat audit dalam, kita buat sekali kan? Kita buat sekali untuk kawasan-kawasan yang tak termasuk dalam skop ISMS, betul? So tahun hadapan kita akan start buat penilaian risiko untuk lokasi-lokasi yang berkaitan lah. Itu sajalah saya rasa saya punya slide ni. Ada apa-apa soalan? Saya pun nak balik. Okey, terima kasih atas soalan tu.
dalam LRS pada masa kita pakai IGIS dulu, ada mapping antara bangun pula. Ada mapping antara IP sakit punya lokasi dengan yang hendak dipaparkan dalam LRS. So behavior yang sama kita continue dalam iLab masa kita buat development iLab. Disebabkan hal itu, mungkin ada mapping sebenarnya yang tidak dibuat, especially bila ada tambahan lokasi lah. So tambahan lokasi ni boleh diwujudkan oleh medical record bila dia create klinik baru contohnya. Jadi saya suspect ini adalah kes mapping tidak dibuat lah. Sebab iLab dia pakai nama lain, sedangkan dalam IP sakit dia ada banyak nama lain juga. Tetapi dalam LRS atau iLab kita mapkan kepada nama yang lain. Jadi itu behavior dari dulu dan kita bersambung sekarang. So I suspect mungkin kejadian tu disebabkan oleh mapping yang tiada lah. Kalau ada kemaskini berdasarkan admission discharge transfer, sebenarnya dalam iLab kita boleh update juga lokasi tu. Tetapi bergantung pada keadaan lah. Masa you buat processing tu mungkin kita maintain based on order. Jadi masa order tu doktor mungkin order sewaktu pesakit di lokasi 1, tetapi bila dia dah pindah ke lokasi 2, kita tidak update kerana dia dah ada result contohnya. So kalau masih lagi belum siap processing, kita update juga lokasi terkini lah. So kalau ada problem yang you nak identify punca tu, bolehlah email atau masuk dalam helpdesk supaya kita boleh kaji situasi tu apa punca dia. Ya? Suspect boleh. Tak. Dia takkan jadi begitu sebab pesakit tu akan berdasarkan kepada tempat yang kita admit pesakit. Tempat yang sebenar, admitted, transfer and discharge. So dia tak akan based on tempat yang doktor update sistem, tak. Dia berdasarkan visit pesakit tu. Tak ada kena-mengena dengan doktor di lokasi mana. Tak ada kena-mengena doktor tu berada di lokasi mana. Yang tempat lokasi pesakit yang kita hantar kepada iLab lah daripada pesakit. Tak dengar lah yang pergi depan sikit. Ya. Kes kalau yang pendek value tu, bila kita cari doktor yang dekat dalam list iLab tu, doktor tu sebenarnya dah tak ada tagging tu dekat Ya memang. Masa doktor order tu dia hidup lagi, bukan hidup lagi, dia masih aktif. Tiba-tiba dah ada result tu, dia dah tak ada. Berlaku sepanjang hari pun. Belah pagi kau ada kat klinik tu, belah petang dah balik. Tapi dia sepatutnya dapat the tagging. Dia tak jadi macam tu sebab orang akan berpindah randah. So just nak inform lah, based on HIMSS punya requirement nanti, kita ada secure messaging features dalam EMR dan juga mobile app doktor, untuk membolehkan all the panic value ni semua dihantar kepada the right doctor lah. So itu salah satu penambahbaikan yang kita sedang perancang untuk buat, yang mana kita nak dapatkan HIMSS ni. Ya. Terima kasih. Ya, insyaAllah. Ada soalan mengenai infra. Wifi tak ada liputan ke? Soalan infra. Janganlah slot infra tanya app. Double. Open. Nak jawab tu. Oh, Dila. Dila sini jawab.
Ni dekat tingkat berapa? Okey, ni masalah dia tanya pasal perincian transaksi kehadiran. Okey, nanti kita semak balik. Aduan dah buat Okey, nanti kita semak balik. Ni bonara utama Kira okey, nanti kita semak balik. Ada lagi hadiah? Ada tak yang tak puas hati dengan komputer ke? Komputer terlalu lama ke? Sebenarnya tahun depan kalau nak ikutkan garis panduan yang dibuat oleh UM, seorang staff sebenarnya satu equipment saja. Okey, tu. Dekat kaunter tukar PC yang besar ke monitor besar? Monitor besar. Apa sebab nak tukar yang besar? Rabun. Okey, nanti you kena discuss dengan ni lah. You punya ni nanti bagi kat kita orang. Nanti kita ambil kira. Kita tengok macam mana. Okey, ada lagi? Kenapa bila student UM dah guna laptop kita, lepas tu tak boleh kita nak masukkan wifi PPUM? Macam mana? Bila student UM dah login guna wifi UM, automatik kita tak boleh guna dah. Terpaksa call IT untuk Dia sebenarnya dekat bawah tepi tu dia ada tulis kat situ SSID UM. Lepas tu you kena tukar balik benda tu dekat SSID staff kita. Lepas tu you masuk balik. You boleh masuk? Tak boleh? Dah buat aduan? Dia remote lah. Tak apa, nanti kita tengok. Kenapa dia orang guna? Dia orang tak ada pakai dia orang punya ni sendiri ke? BYOD sendiri? Dekat mana tu? Puan kat mana? Kat tempat lain ada tak masalah yang sama? Dekat buat mana? Nanti buat aduan betul-betul dekat ni. Dia buat aduan kan? Lepas dia buat aduan, tak, lain kali buat aduan. You link dia kat situ, nanti dia tak masuk dalam aduan. Kita orang tak tahu aduan tu. Dan sekadar kita nak kumpulkan benda tu. Buat aduan Okey. So ada lagi tak? Tingkat kat mana tu? So nak wifi? Tu dah saya cakap tadi. Tahun depan kita akan mungkin kita akan tambah bilangan AP tu. Sebab ada setengah-setengah kawasan tu dia punya line telefon tu memang tak okey kat PPM. Kita tahu. Okey, ada lagi? Nanti saya semak Sebab apabila kita menggantikan tu memang kita ada senarai. Kita ada senarai. Bukan hari tu dah bagi ke KSK? Panel last bila? Lama tu. Nanti saya semak. Okey, monitor nak besar sikit. Lagi apa lagi? Ada lagi tak? Ada? Wifi tak okey lagi? Ada? Email? Kau kenapa Alif? Oh, kau nak monitor besar juga? Oh, storage. Okey. Mungkin saya nak interview kejap. Yang untuk wifi tu. Okey, untuk makluman kita baru dapat kelulusan daripada UM. Sebab sekarang kan ni kan persultanan semula PPUM IT dengan UM walaupun tak bergabung, tetapi kita melapor kepada Timbalan Naib Chancellor Pembangunan lah. So kita dapat kelulusan untuk upgrade wifi yang ada kat PPM.
kita link sekali dengan wifi yang ada kat UM lah, dia bersekali. So insyaAllah dari segi coverage dan juga speed tu kita akan tingkatkan sekali ganda lah. Kalau ikut janji Naib Chancellor masa amanat beliau, dia kata sampai ke tandas pun boleh tengok YouTube. Ramai boleh kalau nak buat meeting online pun boleh kan. Tapi jangan on kamera lah kan. So InsyaAllah benda ni akan berlaku. Sekarang tengah buat site survey. Dia nak tengok kat mana nak pasang. So, projek ni insyaAllah akan complete dalam tempoh 6 bulan. So insyaAllah selepas pada upgrade ni, kita dapat internet direct terus pada UM. UM punya internet laju 10GB. So dengan upgrade ni, saya rasa kita boleh tumpang lah 10GB tu. Sekarang ni dia bagi kita sikit sangat, kurang pada 1GB. So untuk wifi insyaAllah akan slowly clear lepas ni lah. Cuma pada masa sekarang ni, kalau ada apa-apa masalah tu, contact macam Peringkat beritahu JTM untuk kita resolvekan lah. Tapi untuk upgrade speed tu insyaAllah akan berlaku dalam tempoh 6 bulan nanti lah. Mungkin April tahun depan lah insyaAllah. Okay, terima kasih. Hadirin sekalian, maka sudah program ceramah dan perkongsian ilmu ICT Sempena Minggu ICT Peringkat tahun 2025. Sebelum mengakhiri majlis pada hari ini, hadirin dipersilakan untuk sesi gambar kenang-kenangan. Pak 2 minit sekarang.